الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد <coughs> Terima kasih kepada pengurusi yang berusaha Tuan Konsulat Jeneral Penganjur hadirin hadirat mukminin dan mukminat yang rahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita dapat bersama pada pagi ini. Suara saya pun baterinya dekat nak habis tu. <coughs> dan sebelum saya mulakan tuan-tuan uh, uh, mungkin dibekalkan dengan satu kertas yang mana kertas ini merupakan penilaian pengetahuan maksudnya nak tengok guru ni berjaya ke tak mengajar kalau banyak jawapan yang betul itu mana guru berjaya lah mengajar kan kalau banyak yang tak betul itu maksudnya guru tu cakap seseorang <laughs> baik nanti <coughs> tu tuan isi lah insyaAllah baik kita hari ini nak membicarakan tentang beberapa isu-isu penting dalam pengajian hadis. Baik waktu kuliah saya yang pertama di rumah abang Nazli saya telah pun menghuraikan tentang bagaimana ilmu hadis itu bermula di zaman nabi dan selepas nabi wafat pada fasa yang pertama pada fasa yang pertama so kalau tuan-tuan tengok dalam nota tu <coughs> kalau tuan-tuan tengok dalam nota tu ilmu hadis setelah kewafatan uh, uh, ilmu hadis di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam kita baca dulu secara uh, secara rambang ataupun secara sardan tengok secara ringkas sebab saya tak nak ulang benda yang sama uh, tapi oleh kerana mungkin malam tu tak semua yang hadir sekadar dapatkan overview ketika mana di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sahabat-sahabat telah bermula Ha, memulakan asas ilmu hadis ha, antara metodologi yang mereka gunakan untuk memelihara hadis ialah yang pertama berusaha mendengar terus daripada nabi ini yang dilakukan oleh Abu Hurairah yang mana Abu Hurairah ni tak kerja dia duduk dengan nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia kata kuntum raan miskinan wa ulazimu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala mil'i batni aku adalah seorang pemuda yang miskin yang tidak bekerja dan aku melazimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun dalam keadaan perut aku lapar dan kata Abu Hurairah wa kuntu usra baina mimbar wa baina hujratin nabiy sallallahu alaihi wasallam aku pernah uh, kejang disebabkan oleh terlalu lapar di antara mimbar dan juga rumah nabi sebab apa sebab dia tak makan kenapa dia tak makan dia tak ada duit Kenapa dia tak ada duit? Kerana dia tak kerja. Pasal apa dia tak kerja? Kerana dia bimbang kalau dia kerja, banyak hadis-hadis yang Nabi sebutkan akan dia terlepas. Maka dia mengharapkan agar orang yang memberi makan kepada dia, memberi biasiswa kepada dia dalam masa yang sama dia boleh terus untuk mendengar hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka sebab tu kita tak heran kalau orang tanya kenapa Abu Hurairah masuk Islam lewat tahun ke-7 Hijrah selepas peristiwa Khaibar tetapi dalam masa yang sama Hadisnya banyak Berbanding daripada sahabat yang lain Kita kata tak ada masalah Tak menjadi satu yang pelik Sebab Abu Hurairah Dia duduk dengan Nabi dan dia tak berpisah dengan Nabi Tak macam sahabat lain yang ada tugas Yang ada kerja, yang jaga kebun Yang pergi jaga unta Yang pergi meniaga Maka inilah keistimewaan Abu Hurairah Bukan bukan sekadar Abu Hurairah Bahkan Abdullah bin Mas'ud juga menggunakan metodologi yang sama kata Abu Musa al ashari dia kata hajartu ila al Madinah hajartu ila al Madinah famakasna hajarna ila al Madinah famakastu famakasna hinan la nara illa anna Abdullah bin Mas'ud rajulun min ahli baitin nabi sallallahu alaihi wasallam likasrati dukhulihi alaih wa kasrati dukhuli ummihi alaih aku berhijrah daripada Yaman ke Madinah aku duduk seketika di Madinah dan aku tidak menyangka melainkan aku menyangka bahawasanya Abdullah bin Mas'ud adalah salah seorang daripada keluarga Nabi kerana dia ni selalu ada dekat rumah Nabi mak dia pun selalu ada dekat rumah Nabi sedangkan bukan sedangkan Abdullah bin Mas'ud tidak ada hubungan keluarga dengan Nabi tapi Abu Musa yang datang daripada Yaman ni dia tengok macam eh Abdullah bin Mas'ud ni macam keluarga Nabi pula. Asyik ada je kat sini. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan isyarat kepada Abdullah bin Mas'ud dia kata isyarat yang kau boleh masuk dalam rumah bila mana aku buka langsir. Bila aku selak je langsir rumah aku kata Nabi, tak payah tunggu aku panggil. Kau boleh masuk. Menunjukkan Abdullah bin Mas'ud ni sangat rapat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kemudian ada di kalangan sahabat yang bertanya Nabi. Tadi dia ikut je Nabi pergi mana? Bila Nabi cakap dia, dia hafal. Yang ni mereka bertanya Nabi. Itu yang Nabi puji orang-orang Ansar, perempuan Ansar, rahimallahu nisa al-Ansar, lam yamna'hunnal haya' min ayyatafaqahna fid-din. Moga-moga Allah merahmati, mengasihi perempuan-perempuan ansar. Kerana sifat malu mereka tidak pernah menghalang mereka daripada bertanya tentang perkara-perkara agama mereka untuk mereka faham. Tak cukup hanya sekadar bertanya, ada di kalangan sahabat ni yang kadang-kadang segan nak bertanya. Takut-takut Nabi marah. Takut Nabi kata, kau tanya benda yang tak patut. Macam Anas bin Malik. Dia kata apa? Dia kata, kunna natamanna ay ya'ti al-a'rabi aqil fayas'al an-nabi fayas'al an sallallahu alaihi wasallam wa nahnu indah kami mengharapkan agar akan ada orang-orang badui yang datang daripada luar Madinah dan dia pandai dia boleh bertanya nabi dengan apa saja soalan kerana orang badui kalau tanya soalan kat nabi nabi tak marah nabi tak marah pasal apa sebab bila orang badui datang bertanya nabi dia tak sama macam orang yang duduk dalam Madinah. Kerana orang Badui ni duduk jauh, apa saja nak nak tanya Nabi layan. Nabi akan layan soalan-soalan Badui. Maka Anas bin Malik kata, kami suka, kami mengharapkan agar orang Badui yang pandai yang cerdik datang bertanya Nabi soalan-soalan berkaitan dengan agama. Dan kami berada di sisi Nabi supaya kami boleh belajar daripada soalan yang ditanya oleh golongan Badui. Sahabat-sahabat ni ada yang ada yang takut nak tanya Nabi. Sebab ada hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, min a'zamil min a'zamil min a'zamil mu'minina jarman ay yas'ala an shay'in lam yuharram fa hurrima min ajli masalatihi. Dalam hadis Nabi sebut, di antara kesalahan besar yang dilakukan oleh orang mukmin ialah apabila mereka bertanya tentang satu benda yang tidak diharamkan, tiba-tiba menjadi haram disebabkan mereka bertanya benda tu tak haram bila dia tanya terus jadi haram nabi kata itu menjadi satu kesalahan ha, macam mana tanya soalan-soalan yang tidak ada faedah tanya soalan-soalan takalluf soalan-soalan yang berkaitan dengan yang berkaitan dengan benda yang langsung tak ada kena mengena dengan kehidupan insan yang saya dulu saya bagi tahu, saya bagi contoh bagi yang siapa biasa ikut kuliah saya kan ramai orang tanya kadang-kadang benda yang tak ada faedah ustaz Adam dengan Hawa kahwin. Siapa jadi tok gadi dia? Kan? Berapa mas kahwin dia? Ini benda yang tak ada kaitan dengan kita. Benda yang tak ada faedah. Benda-benda macam ni yang Nabi tak nak. Tak nak sahabat-sahabat bertanya. Okey. Baik. Ada juga di kalangan mereka yang menyampaikan hadis kepada orang yang tidak mendengar. Kata Barak bin Azib, ما كلنا يسمع حديث ليس كلنا يسمع حديث من رسول الله صلى الله عليه وسلم وانما كانت لنا ضيعه واشغال ولكن الناس لم يكونوا يكذبون يومئذ فيحدث الشاهد الغائب كتب بر بن عذيب bukanlah semua di kalangan kami yang pernah mendengar hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam secara keseluruhannya kerana kami ada kebun dan kami ada kerja yang perlu diuruskan yang perlu dibereskan tetapi manusia tidak pernah menipu pada zaman itu Maka orang yang mendengar Dia akan menyampaikan kepada yang tidak mendengar Maka sahabat-sahabat Nabi yang mendengar hadis Mereka akan sampaikan kepada orang yang tak dengar Kerana mereka dengar hadis yang kita baca semalam tu Yang Nabi kata Naddarallahu mra'an sami'a maqalati Wa wa'aha wa hafidhaha wa wa'aha wa addaha kama sami' Farubba muballagin aw'amin sami' a. Moga Allah mencantikkan muka orang yang mendengar kalamku Menghafalnya dan memahaminya Dan menyampaikannya seperti mana yang dia dengar Ber, Kerana berkemungkinan orang yang disampaikan kepadanya hadis itu Lebih faham daripada orang yang mendengar sendiri Daripada Nabi SAW Maka mereka pun berusaha untuk menyampaikan hadis Ini waktu zaman Nabi hidup Okey, baik ada, di, ada juga di kalangan mereka yang menulis hadis Seperti Abdullah bin Amru Abdullah bin Amru Dia pandai menulis Majoriti sahabat-sahabat Nabi tak menulis tak pandai menulis. Nabi pun tak pandai menulis. Tak pandai membaca dan tak pandai menulis. Ramai di kalangan sahabat-sahabat Nabi yang tak pandai membaca dan tak pandai menulis. Di sini ada satu poin penting. Tuan-tuan, kadang-kadang orang jadi takjub. Bila Imam Bukhari kata, Hafiztu alfa hadithin sahih. Ah, sorry. Hafiztu mi'ata alfi hadithin sahih. Wa mi'atai alfi hadithin ghairi sahih. Aku menghafal kata Imam Bukhari 100 ribu hadis sahih Dan 200 ribu hadis yang Tak sahih So dalam kepala dia ada 300 ribu hadis Tentang bayangkan Macam mana Sebab golongan Orientalis Dia kata tipu kot Mana ada Orang boleh hafal sampai 300 ribu hadis Dia masalah dia tu Bila kita nilai sesuatu fenomena di zaman kita. Sedangkan benda tu berlaku di zaman dulu. Ha, itu masalah. Dia sekarang tuan-tuan, kalau kita nak hafal hadis dengan sanad, problem, susah nak ingat. Pasal apa? Kita tak kenal perawi tu siapa? Imam Bukhari, dia hidup zaman periwayatan. Dia kenal perawi-perawi tu. So dia tak payah hafal nama perawi tu. Dia tahu kalau riwayat ni datang daripada kawan ni. Datang daripada kawan ni. Dan teks hadis orang zaman dulu dia orang ni alat menulis kurang. Tak macam kita sekarang kertas banyak. Zaman dulu dak. Struggle nak dapatkan kertas. Nak dapatkan alat tulisan sebab tu dalam hadis Nabi kata nahnu ummatun ummiyah la naqra wa la nahsib. Kita umat yang buta huruf tak pandai mengira dan tak pandai menulis. Jadi orang yang biasa tak pandai menulis dan tak pandai membaca ni, biasanya dia akan gunakan kemampuan dia, kemampuan yang dia ada secara maksimum. Kan? Macam mana? Tonton tengok zaman dulu Eh. Sebelum ada handphone. Sebelum ada smartphone. Sebelum ada handphone, sebelum ada smartphone, sebelum ada phone book dalam handphone. Tuan-tuan, kita hafal nombor telefon kawan-kawan satu kelas dengan kita. Walaupun nombor dia rapat-rapat. Betul? Nah, nombor ni untuk kawan di sebelah ni. Nombor macam ni pula untuk kawan di sebelah rumah yang lain. Betul? Nombor telefon dekat-dekat kalau rumah dekat-dekat. Tapi boleh hafal. Sebab masa tu tak ada phone book. Lepas ada phone book, kita save aja. Dan tak ingat pun. Nombor telefon sendiri tak ingat. Save siap-siap dalam telefon eh. Nombor aku. Jadi orang, -orang tanya, kejap ya, aku buka dulu. Dia kurang menggunakan kemampuan dia ke tahap yang maksimum bila dia ada kemudahan. Kita bila boleh menulis dalam nota, kita tak berusaha untuk hafal kerana kita ada, tak puas nanti bila nak bila nak bila nak nak ingat balik aku buka lah nota tu. Kan? Berbeza dengan orang yang tak ada kemampuan untuk menulis Jadi sahabat-sahabat Nabi ni majoritinya tak boleh menulis dan tak boleh membaca Mereka menghafal Dan golongan Salafus Salih daripada ulama'-ulama' hadis Sini, sini kita tak pakai lagi insyaallah lepas ni kita pakai ini baru mukadimah okey saya nak ulang balik apa yang kita dah bincang dulu okey jadi majoriti sahabat Nabi ini tidak menulis dan tidak membaca tetapi tak dinafikan ada sahabat-sahabat Nabi yang pandai menulis seperti Abdullah bin Amr bin Al-As seperti Ali bin Abi Talib seperti Abdullah bin Abbas seperti Jabir bin Abdullah mereka menulis dan bila mana Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat mereka teruskan misi untuk menjaga hadis nabi tetapi mereka tambah lagi beberapa beberapa metodologi penting untuk menjaga hadis nabi daripada kesilapan daripada sebarang kesilapan dalam nukilan maka lepas nabi wafat selepas nabi wafat ada di kalangan sahabat yang berterusan menulis hadis mereka terus tulis apa yang mereka hafal mereka tulis kemudian mereka berhati-hati dalam nak menyampaikan riwayat ataupun dalam nak menerima riwayat sebab tu kita tengok Abu Bakar... ...dalam hadis riwayat Abu Dawud... ...dia didatangi oleh seorang nenek... ...yang tanya dia tentang pusaka. Cucu dia dah meninggal. Berapa bahagian untuk nenek? Abu Bakar kata, aku tak jumpa dalam hadis. Setakat yang aku tahu aku tak jumpa dalam Quran... ...aku tak jumpa dalam hadis yang aku dengar. Maka Abu Bakar pun mengumpulkan sahabat-sahabat... ...dan bertanya, berapa pusaka untuk nenek? Bangun seorang sahabat yang namanya... ...Murirah Ibn Syu'bah. Dia kata, aku melihat... ...Nabi SAW berikan seperenam pusaka untuk nenek. Abu Bakar tanya, halaka min syahid, ada saksi tak? Bukan Abu Bakar tak percaya, tapi dia risau, silap dalam nukilan. Maka seorang sahabat namanya Muhammad Ibn Maslamah, dia juga menyaksikan benda ni, dia juga menjadi saksi kepada Mughirah. Dia kata benar, memang Nabi SAW memberikan seperenam pusaka kepada nenek. Begitu juga dengan Ahmad bin Khattab ketika mana dia mengarahkan Abu Musa untuk datang ke rumah dia. Maka Abu Musa pun datang rumah dia. Jadi Abu Musa pun bagi salam. Assalamualaikum. Tak ada orang jawab. Tiga kali bagi salam. Tak ada orang jawab. Maka dia pun balik. Kemudian daripada itu, Omar pun dia bila jumpa dengan Abu Musa, dia marah Abu Musa. Dia kata, aku suruh kau datang rumah, kau tak datang. Maksud apa? Dia kata, aku datang dah. Aku bagi salam tiga kali. Kau tak izin aku masuk, aku balik. Eh? Umar kata apa? Wallahi la tuqimanna la tuqimanna ala hadha Demi Allah kau kena datangkan bukti bahawa sesungguhnya Nabi pernah bersabda dengan benda ni. Kalau tak aku sebat belakang kau. Umar ni garanglah sikit. Bukan kerana dia tak percaya dengan Abu Musa ni, tapi dia rasa macam betul kan kau baca hadis ni aku tak pernah dengar pun. Bangun seorang sahabat yang namanya Abu Sa'id Al-Khudri Dia pun kata ya Sememangnya Rasulullah SAW Pernah bersabda Bila mana kamu datang ke rumah orang Kamu beri salam tiga kali Tak diizinkan untuk masuk Maka hendaklah kamu balik hmm. Maka hendaklah kamu balik hmm. Baik Dan di kalangan sahabat tidak Meriwayatkan hadis Melainkan apabila perlu kata Yazid ibn Sa'ib dia kata sahib tu Sa'ad bin Abi Waqqas sanatan fa sami'tu minhu illa wahida aku bersama dengan Sa'ad bin Abi Waqqas selama setahun aku tak dengar daripada dia melainkan hanya satu hadis yang dia baca pada aku setahun pasal apa dia kata tak ada keperluan nak baca hadis sehingga kalau baca banyak-banyak takut silap Umar juga tidak suka sahabat-sahabat banyak membaca hadis. Takut-takut tersilap dalam nukilan. Kerana hadis adalah agama. Hmm. Ada di kalangan sahabat yang minta sumpah seperti Ali bin Abi Talib. Lepas Nabi wafat, kalau ada orang baca hadis kat dia, dia akan minta sahabat tu bersumpah. Kalau sahabat tu sumpah, ah dia terima hadis tu. Kalau sahabat tu tak mau sumpah, dia ragu-ragu takut silap. Dia minta sumpah tu supaya orang tu yakin dengan apa yang dia baca. Ingat betul. Kecuali Abu Bakar kata Ali, kalau kalau Abu Bakar baca hadis, faqad sadaqa Abu Bakar. Dia kata. Maka benarlah Abu Bakar kerana Abu Bakar ni Nabi pun kata dia benar. Takkan aku nak minta dia sumpah lagi. Begitu. Baik. Dan ada di kalangan sahabat yang bertanya kepada sahabat yang lain. Contohnya macam Abdullah ibnu Abbas. Abdullah ibnu Abbas, Nabi waktu dia wafat, Abdullah bin Abbas baru umur 18 tahun. Maksudnya Ibn Abbas ni muda. Dia tak lama dengan Nabi. Tapi hadisnya banyak juga. Maka sebab itu ibnu Abbas kata ketika mana Nabi lamma qubidha nabi sallallahu alaihi wasallam fa qultu li rajulin min al-ansar halumma falnas'al ashhab rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa innahum yawma idhin kuthur bila mana Nabi SAW wafat Aku berkata kepada seorang lelaki daripada kalangan orang-orang ansar Halumma Jom Falnas'al Kita bertanya Sahabat-sahabat Nabi yang tua-tua ni Jom kita tanya sahabat-sahabat Nabi yang bersama dengan Nabi untuk tempoh masa yang lama ni Kerana pada hari ini Mereka ramai lagi yang masih hidup Sebelum mereka wafat Kita kena tanya hadis-hadis daripada mereka Maka mereka menggunakan peluang yang ada Untuk tanya pada Abu Bakar Untuk tanya pada Umar Untuk tanya pada Abdullah bin Mas'ud Sebab tu kita tengok Ibn Abbas ni hebat Memang betul Nabi doakan Ibn Abbas ni dengan doa yang special Nabi kata Allahumma faqihu fid din Wa'allimhu ta'wil Wahai Tuhan Berikanlah dia kefahaman dalam agama Dan ajarkanlah dia tafsir Al-Quran Tu doa Nabi kepada Abdullah bin Abbas tapi taklah bermakna lepas doa Nabi doa tu Allah ambil abah duduk Goyang kaki kat rumah Tak apa Nabi dah doa untuk aku Tak akan tak mustajab Abdullah bin Abbas tetap menggunakan sunnatullah Undang-undang dunia Allah Ta'ala masa di cerita dunia ni Ada undang-undang Undang-undang ni nak pandai kena membaca Nak pandai kena semak Nak pandai kena analisa Nak pandai kena belajar dia orang Melayu ni kadang-kadang dapat Ustaz Jampi kismis. Dapat ha, jampi kismis Makan kismis Lepas tu dia kata tak apa Saya tak payah dah nak belajar Sebab apa? Makan kismis Ustaz jampi Dia tak sedar ustaz tu pun tiga kali SPM tak lulus Ustaz marah lah saya Tapi saya tak boleh tengok benda ni dengar kan keep kita stagnan. sebab apa sebab kita tak buat macam mana sahabat buat ada orang-orang agama yang mengambil kesempatan atas nama agama kau nak kira makan gismis boleh pandai arab ni makan gismis ha? tapi tak semua pandai kan abu jahal makan gismis tapi kepala kufur harget juga kan ha. baik Kemudian mereka mengembara mencari hadis. Eh, mereka mengembara mencari hadis semata-mata untuk memastikan hadis yang pernah mereka dengar benar daripada Nabi seperti mana yang mereka yang mereka hafal. Ini yang dilakukan oleh Jabir. Jabir dia ambil unta dia daripada Madinah dia pergi ke Syam nak pergi jumpa dengan Abdullah ibnu Unais. Jabir ni sahabat dia ada dengar satu hadis daripada Nabi tapi dia tak apa-apa nak yakin. Betul ke aku apa macam ni? Betul ke Nabi sebut macam ni? Maka dia ambil unta dia keluar daripada Madinah pergi ke pergi ke Syam berjumpa dengan Abdullah bin Unais sebab dia ingat masa dia dengar hadis ni Abdullah bin Unais pun ada. Maka dia pun pergi jumpa dengan Abdullah bin Unais, dia tanya Abdullah bin Unais, "Betul ke hadis ni macam ni yang aku hafal?" Dia kata betul. Hadis yang Allah Ta'ala menghimpunkan manusia di padang masyar dalam keadaan bonggil dan tidak bersunat. Dan tidak ber, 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 bersepatu, ber, tak berkasut. Dia kata betul. Begitulah Nabi SAW sebut dalam hadis. Maka dia pun balik ke Madinah semula. Ada di kalangan sahabat yang mengembara bila dia tahu ada seorang sahabat yang pernah dengar hadis daripada Nabi. Sedangkan dia tak pernah dengar. Tadi dia nak pergi cek hafalan. Yang ni, dia tak pernah dengar hadis tu. Tapi dia tahu ada sahabat yang masih hidup. Dan sahabat tu je pernah dengar hadis tu. Maka dia pun pergi mengembara tempat sahabat tu. Sahabat lepas Nabi wafat, mereka mengembara. Keluar daripada Madinah. Terutama selepas zaman Osman. Masa zaman Umar, dia kawal. Dia tak bagi sahabat keluar daripada Madinah. Tapi bila mana masuknya zaman Osman, Osman ni lembut sikit. Maka sahabat bertebaran. Ada yang pergi ke Mesir, ada yang pergi ke Iraq, ada yang pergi ke ke, ke Syam, ada yang pergi ke Yaman. Maka ada di kalangan sahabat namanya Uqbah ibn Amir pindah ke Mesir. Abu Ayyub datang daripada Madinah ambil unta mengembara sampai ke Mesir. Tanya hadis yang dia tak pernah dengar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu hadis man satara musliman satarallah satarahu Allahu yaumal qiyamah. Sesiapa yang menutup aib seorang muslim maka Allah akan tutup aibnya di hari kiamat. Itu pengorbanan sahabat selepas daripada Nabi wafat. Bila dia dengar hadis tu, satu hadis dia dengar daripada Uqbah. Uqbah pun kata kat dia, "Jomlah masuk rumah, kita minum kopi ke apa apa Dia kata, "Tak apalah, aku datang sini nak dengar satu hadis je. Dah dengar ni aku nak baliklah ke Madinah balik." Bukan dekat. Abu Dhabi tu pun kira jauh dah. Ni Mesir. Daripada Madinah mengembara naik unta sampai ke Mesir, dengar satu hadis patah balik. Masya-Allah. Ajaib. Nah? <coughs> ada seorang ulama nama dia Ibn Tahir ni ulama Hambali lagi dahsyat tuan-tuan masa zaman dia belajar dia tak makan roti dia tak makan roti dia makan serembuk roti fatit kan bila kita roti bila kita buat roti kan ada dia punya seredak-seredak roti kan seredak roti tu dicampur dengan air dia makan orang tanya dia macam mana tak makan roti dia kata kalau makan roti lambat nak kunyah Aku makan serbuk sana, tak tahu eh. Oh, pelik apa siapa makan roti lambat dia kata kalau aku makan roti aku kena kunyah kunyah tu aku boleh aku boleh habiskan 50 ayat Quran untuk baca kita baca Quran tak dandan makan dulu kan dahsyat dia orang ni pengorbanan mereka dalam mencari ilmu ha? baik dan ada di kalangan mereka yang muzakarah hadis sebab itu Abdullah ibn Mas'ud dia kata tazakarul hadis fa inna zikral hadisi hayatuhu Bermuzakarahlah kamu tentang hadis sama-sama kamu kerana muzakarah hadis merupakan kehidupan bagi hadis Muzakarah ni maksud sahabat duduk sama-sama sahabat uh, dia baca hadis yang dia dengar yang ni baca hadis yang dia dengar so masing-masing akan tukar-tukar ilmu yang mereka ada Sebab tu tuan-tuan bagus kalau kita ada kawan-kawan yang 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 bagus yang, yang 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 soleh paling tidak bila kita sembang dengan dia tu kita sembang benda yang bermanfaat bukanlah tak boleh nak gelak ketawa tu boleh lah tapi taklah sembang benda berapa sembang benda yang bermanfaat gelak sikit-sikit ok kan sahabat dia macam tu dan mereka berterusan mengamalkan isi kandungan hadis kata Mujahid aku bersama dengan Ibnu Umar dia kata kuntu ma'in Umar Kunna ma'abni Umar fi safar Famarra bimakan Fahada anhu Fasu'ila lima fa'alt Faqala ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Fa'ala hadha Fafa'altu Kata Mujahid aku ber, Kami bersama dengan Ibnu Umar Abdullah bin Umar Sahabat Nabi Anak kepada Umar bin Al Khattab Bila dilalu satu tempat Dia melincung sikit Dia kona sikit Ditanya, kenapa dia buat macam tu? Dia kata, aku melihat Nabi SAW lalu di kawasan ni dan Nabi buat macam ni. Maka aku pun buatlah. Maka dia mengamalkan isi kandungan hadis untuk dihafal Ada di kalangan sahabat, dia dengar hadis, dia tukar amal. Macam naik kenderaan, senyum. Naik kenderaan, senyum. Dia tukar naik kenderaan, dia senyum. Tuan-tuan naik kenderaan, senyum tak? Dia kata tak boleh senyum, Ustaz. Bimbang. Sekejap lagi wife fikir lain macam lah. Tiba-tiba senyum seseorang dalam, dalam kereta. Senyum lah. Senyum. Sebab apa kena senyum? Bila kita bawa kenderaan ni, bila kita senyum, dia me memberi efek kepada kualiti uh, pemanduan. Uh, sunnah. Sunnah. Baik. Baik. Ini fasa pertama setelah Nabi wafat. Saya boleh katakan fasa ini fasa aman. Yang ni yang kita bincang malam tu. Okey, kita nak masuk kepada maklumat yang baru. Iaitu fasa kedua setelah Nabi wafat. Tuan-tuan, fasa pertama lepas Nabi wafat adalah fasa Abu Bakar, fasa Umar. Zaman pemerintahan Abu Bakar dan zaman pemerintahan Umar. Masa ni ilmu hadis berada di peringkat yang sangat asas. Kerana pada zaman ni belum ada lagi pembohongan terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ada lagi orang bohong guna nama Nabi. Namun setelah Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu wafat Maka pemerintahan diambil alih oleh Uthman Ibn Affan Uthman adalah sahabat yang mulia Tetapi Uthman ni dia ada satu sifat Dia lembut Dia lembut Dia baik Dia banyak bagi muka ke orang Maka pada masa tu Orang mula ambil kesempatan dia ada dua ada dua faktor utama saya tulis kat situ. Tengok. Ada dua faktor utama. Yang pertama keadaan masyarakat. Yang mana pada zaman Osman orang-orang Islam ni dah mula mewah. Sebab Omar dia dia berjaya buka Parsi. Dia berjaya buka Rom. Bila masuk zaman Osman, Osman luahkan lagi empire Islam. Maka tentera-tentera Islam ni banyak dapat harta rampasan perang. Banyak dapat tanah-tanah. Banyak dapat kebun-kebun. Harta berlimpah ruah dalam negara Islam. Ramai di kalangan orang yang bukan Arab masuk ke dalam Islam. Maka masyarakat yang kaya, biasanya akan akan timbul permusuhan dan kedengkian sesama mereka. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam dia disebut inna akhwa fa ma akhafu alaikum antum sata alaikum dunya kama musita ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha fa alhatkum kama alhatuhum perkara yang paling aku takut akan menimpa kamu ialah apabila dunia dibuka kepada kamu Dunia dibuka, kemewahan dunia dibuka pada kamu seperti mana kemewahan itu dibuka kepada orang-orang sebelum kamu Maka kamu akan berlumba-lumba mencari Mencari kekayaan itu Dan kamu akan Kamu akan di, dilalaikan dengan harta Seperti mana mereka telah dilalaikan dengan harta Maka bila masuk zaman Umar Orang mewah bila mewah ni mulalah dengki. Mulalah nak bergaduh. Masa zaman susah boleh duduk sekali, makan sekali satu talam. Bila dah kaya, sembang pun dah lain. Nampak? Maka bila orang dah kaya, dia dah mula dengar cerita yang bukan-bukan. Begitu juga dia kata konspirasi orang asing. Faktor yang kedua konspirasi orang asing ada seorang Yahudi yang namanya Abdullah bin Sabah Abdullah bin Sabah adalah seorang Yahudi yang datang daripada Yaman yang menzahirkan kononnya dia Muslim tetapi dia nak merosakkan agama Islam daripada dalam maka dia pun berperanan dia berperanan merosakkan ajaran agama dengan dia mengatakan sebenarnya Osman ni rampas kuasa daripada Ali Patutnya Ali jadi khalifah Bukan kata sebelum Osman Patutnya Ali ni jadi khalifah Daripada zaman Abu Bakar lagi Lepas Nabi wafat Patut kita lantik Ali jadi khalifah Tapi oleh kerana sahabat ni kapir semua Mereka bagi pemerintahan kepada Abu Bakar Mereka bagi pemerintahan kepada Omar Lepas tu pada Osman Ni tak betul Ali ni sepupu Nabi, menantu Nabi. Daripada Ali lah Nabi ada keturunan. Maka sepatutnya kita nanti Ali bin Abi Talib sebagai khalifah. Dan dia adalah pilihan Tuhan. Ali menjadi imam, menjadi khalifah adalah lantikan daripada Tuhan. Ni Allah bin Sabak punya, punya fitnah. Sebenarnya benda tu tak betul. Dia saja buat cerita je sebab dia nak tengok orang Islam ni bergaduh dia nak tengok orang Islam ni bergaduh tak cukup hanya sekadar tu dia buat fitnah pula dia kata Osman ni pilih kasih Osman hanya lantik ahli keluarga dia saja sedangkan tak juga masa zaman Osman Ali telah dilantik menjadi gubernur Muawiyah telah dilantik menjadi gubernur bukan Muawiyah saja Muawiyah ia ada hubungan keluarga dengan Osman tapi Ali tak Ali daripada Bani Hashim Maka Uthman tak pilih kasih tapi fitnah dan orang mula percaya. Dia pun tulis surat, Abdullah bin Sabak dia tulis surat. Dia tulis surat, dia bagi dekat orang Mesir. Dia tulis surat, dia bagi dekat orang Syam. Dia tulis surat, dia bagi ke orang Iraq. Dan akhirnya orang yang percaya dengan fitnah ini memberontak, menyerang kota Madinah dan kepung rumah Uthman. Kepung rumah khalifah Sampaikan Osman nak minum pun tak boleh Dia orang kepung Osman Osman minta daripada pemberontak ni nak minum Saya dahaga saya nak minum Mereka kata tak boleh Kau kena letak jawatan Osman kata Telaga kat Madinah ni aku yang beli dan aku yang wakafkan pada orang Islam Tiba-tiba aku nak minum pun tak boleh Dan akhirnya mereka potong tangan Osman sampai kudung Osman kata tangan yang kau potong tangan ni lah yang, yang menulis Al-Quran iaitu resam Osmani ya? dan akhirnya mereka bunuh Osman ada di kalangan sahabat yang mempertahankan Osman Hasan dan Hussein mempertahankan Osman Abu Hurairah mempertahankan Osman mereka sanggup mati untuk membela Osman tapi Osman kata pergi balik Osman kata kami kata tak mau. Kami nak mempertahankan khalifah. Mana boleh khalifah dibiarkan seorang-seorang. Osman kata kalau kamu merasakan aku adalah imam, aku adalah khalifah yang wajib untuk ditaati, maka kau baliklah. Kerana aku tidak mau kerana mempertahankan darahku. Ramai di kalangan orang Islam yang tertumpah darahnya. Pergi balik. Maka Hasan dan Hussein balik. Satu kita heran macam mana orang sebahagian depa kata apa? Sebahagian depa kata Syiah kata kan. Ali bersekongkol Ali dilantik sepatutnya Ali tak Ali tahu dia adalah khalifah selepas Abu Bakar sebab masa Uthman nak dibunuh pun patut Ali sukalah tak Ali tak suka Ali suruh Hasan dan Hussein pertahankan Uthman tapi Hasan dan Hussein balik lah bila Uthman kata balik Abu Hurairah pun balik dan akhirnya Uthman dibunuh bila Uthman dibunuh tuan-tuan bila Uthman dibunuh negara jadi kucar kecil sebab apa? sebab khalifah yang menguasai separuh daripada dunia tiba-tiba dibunuh dalam rumah dia sendiri ini satu benda yang memalukan satu benda yang mengaibkan bagi kerajaan Islam maka selepas Osman dibunuh Ali bin Abi Talib dilantik menjadi khalifah orang tengoklah tak ada dah siapa yang layak melainkan Ali jadi Ali pun terima lah Lantik tu Ali pun dibayar sebagai khalifah Lepas Ali dilantik menjadi khalifah Ali punya pandangan Kita tak payah dulu, -dulu lah cari Pembunuh Osman Tak payah cari pembunuh Osman Buat sebentar waktu Kita stabilkan negara ni dulu Sebab Ali duduk di Kufah Kufah adalah tempat pemberontak itu bersembunyi. Tapi Ali tak tahu siapa dia. Cuma Ali kata, kita kena cari dulu pemberontak ni, kita kena tahu dulu kekuatan mereka banyak mana, kena tahu dulu siapa yang terlibat. Tak boleh hanya cari pembunuh. Kerana mereka ni ada pakatan. Dia macam polis, nak pergi tangkap kongsi gelap. Dia tak boleh tangkap ikan-ikan bilis dia pusher-pusher yang dekat apa ni di clubbing dia je kan dekat kelab malam tu je dia kena cari sampai ke bawah tu dia orang buat undercover nak kena tengok dia orang punya rangkaian tu besar mana betul jadi Ali kata jangan tangkap dulu pembunuh Osman ni kita kena tahu dulu rangkaian mereka ni besar mana besar mana rangkaian pakatan mereka ni jadi bila Ali menangguhkan hukuman kepada pembunuh Osman Aisyah radhiyallahu anha merasakan seolah-olah macam Ali bersekongkol dengan pembunuh Aisyah kan duduk kat Madinah Peristiwa pembunuhan Osman dekat Madinah Ali dekat Kufa Jadi Aisyah rasa macam Eh, Ali ni tak ambil tak ambil tindakan pada pembunuh Osman ni eh. maksudnya dia pun bersekongkol juga sebenarnya Aisyah ni memang ada benda juga dia kecil hati dengan Ali ni daripada dulu ni eh, masa Aisyah kena tuduh uh, berzina dengan Abdullah bin Sabak kan kan Ali kata Ya Rasulullah jangan susah hati lah dengan perempuan macam ni ramai lagi perempuan lain so Ali nak kata Cerai lah Aisyah tu Tapi Nabi tak cerai Sehingga turun ayat Quran bersihkan nama Aisyah Cuma Ali bukanlah benci kan Aisyah Cuma Ali tak nak Nabi susah hati Tapi perkataan tu menjadikan Aisyah kecil hati dengan Ali Sebab tu masa nak wafat kan Nabi nak wafat Aisyah kata Nabi mati Nabi wafat di atas riba aku Dan sebelah aku ni ada seorang lelaki Padahal tu Ali Aisyah tak sebut nama dia sebab Aisyah kecil hati dengan Ali Sahabat kan? Manusia Baik <tuh> Jadi Aisyah dia rasa macam Ali bersekongkol dengan pembunuh Osman Sedangkan tidak Ni zaman dulu ni kita panggil Bukan zaman dulu, zaman sekarang ni kita panggil miscommunication Komunikasi yang sangat terhad pada zaman tu Menyebabkan mereka telah Telah salah faham dan salah anggap Maka apa yang berlaku Aisyah bersama dengan Talha Bersama dengan Zubair mereka keluar Pergi bertemu dengan Ali bin Abi Talib Dengan rombongan yang besar Pergi ke Kufah Bertemu dengan Ali Bila rombongan Aisyah sampai je dekat Iraq Orang yang berada di kamp Ali pun kata Ih Aisyah datang ni Aisyah datang Ali kata Kalau mereka datang untuk damai Kita damai kalau mereka datang untuk perang, kita perang. Kemudian Ali pun hantar wakil. Nama dia Qaqa. Dia hantar wakil. Dan wakil tu bagi tahu apa sebenarnya hmm. rasional keputusan Ali kepada Aisyah dan rombongan Aisyah. So bila dah dapat alasan tu, bila dah tahu alasan kenapa Ali tak ambil tindakan sekarang ini kepada pembunuh Osman Aisyah terima Aisyah kata ok aku setuju dengan cara kata baru aku tahu so Aisyah dia rasa macam oh barulah aku faham sebelum ni aku tak faham aku ingat kau bersekongkol dengan pembunuh Osman jadi dia orang pun akhirnya berdamai bila berdamai ...bisa cerita panjang sikit Sebab peristiwa ni yang menyebabkan ilmu hadis jadi rencap Bila mereka berdamai Sementara nak balik-balik ke Madinah Mereka perlukan bekalan Sebab zaman dulu kan berjalan guna unta Makan masa berhari-hari So perlukan bekalan balik Perlukan tenaga So dia orang pun berkemah di kawasan Ali Ramai-ramai itu berkemah di kawasan Ali Tapi orang yang berada di kem Ali golongan munafik, golongan yang membunuh Osman. Mereka berada dalam kem Ali dan Ali tak kenal mereka. Mereka kata kita berusaha membunuh Osman supaya sahabat ni gaduh. Tiba-tiba dia orang boleh damai pula hari ni. Ini tak boleh jadi. Kita kena buat sesuatu supaya mereka bergaduh semula. Maka pada waktu malam, Golongan pemberontak ini Dia serang Kem Ali Secara tiba-tiba Dan dalam masa yang sama Sebahagian daripada mereka Menyerang Kem Aisyah secara tiba-tiba So bila Aisyah dia tengok Kem dia kena serang Dia fikir siapa serang dia Dia fikir siapa serang dia Ali Ali pula ketika mana dia diserang secara tiba-tiba Dia fikir siapa serang dia Aisyah maka berlakulah perang jamal berlakulah perang jamal dalam perang jamal pemberontak memang nak bunuh aisyah sebab mereka mengatakan aisyah inilah penyebab yang boleh mendamaikan orang Islam sebab dia orang hormat kat aisyah ummul mukminin kita kena bunuh dia sebab kita nak orang Islam bercakaplah Aisyah masa perang tu dia duduk atas unta. Jamal tu unta. Tapi orang Melayu yang nama Jamal tu bukan daripada unta. Jamal. Jamal tu kecantikan. Jamil cantik. Jamal dia tak ada alif. Jim mim lam Jamal. Jamal tu unta. Betul je betul, betul. Jangan bubuh kalau nama Jamal jangan bubuh Jim mim lam. Unta. Jim min alif lam kecantikan. Okay. Aisyah duduk di atas unta. Dan dikatakan dalam riwayat sejarah, unta Aisyah tu, atas dia tu ada haudaj. Haudaj ni macam rumah kecil. Diletakkan di atas unta untuk orang perempuan duduk dalam tu. Rumah tu diperbuat daripada kayu. Dan kayu tu penuh dengan panah. Dah seperti landak disebabkan golongan pemberontak memang nak membunuh Aisyah dan akhirnya Ali bin Abi Talib mengarahkan anak dia untuk menyelamatkan umul mukminin daripada terkena panah dan akhirnya Aisyah selamat dan dihantar balik ke Madinah habis perang Jamal dan dalam perang Jamal ni Talhah yang berada di kamp Aisyah Zubair yang berada di kamp Aisyah mati Talha mati dibunuh oleh puak-puak pemberontak tu Zubair juga mati Zubair dia meninggalkan medan perang dia kata, tak patut aku perang ni dia meninggalkan medan perang tiba-tiba datang nak panah bunuh dia padahal dua-dua ni di antara sepuluh orang sahabat yang dijamin syurga Ali bila tengok mayat talahah, dia kata Azizun alaiya ad araka ya Aba Muhammad menjadilan tahta di bawah nujumihadihi sama wa ila allahi ashku bujari wa ujari dia kata alangkah beratnya jiwaku melihat engkau bergelimpangan di bawah bintang-bintang langit ini wahai abu muhammad kepada allah aku mengadu kelemahanku dan duka citaku Maksudnya walaupun <coughs> walaupun Talhah ni Kem Ali tapi Ali juga bersedih dengan peristiwa ni. Habib, Kemudian daripada tu baju yang Osman dibunuh. Masa Osman dibunuh kan dia pakai baju kan. Baju tu berlumuran dengan darah. Ummu Salamah isteri kepada Nabi dia ambil baju Osman tu dia ambil baju Osman dihantar ke Syam kepada Muawiyah Muawiyah yang digabenuh dekat Syam Muawiyah mendengar berita Osman dibunuh tapi dia sedih macam biasa lah cuma bila baju tu sampai dekat dia dia tengok baju Osman yang berumuran darah maka semangat dia naik dia kata macam mana seorang khalifah dunia Islam boleh dibunuh dengan kejam seperti ini maka dia pun kata Ali mesti mencari pembunuh Osman dengan segera kerana Osman adalah ahli keluarga kalau Ali tak cari pembunuh Osman aku tak akan bayar Ahadis sebagai khalifah kalau dia cari pembunuh Osman, akulah orang pertama daripada Syam yang akan bai'ah dia sebagai khalifah. Maka pergelutan ataupun perbezaan pandangan di antara Muawiyah dengan Ali akhirnya menatijahkan mereka bertempur di medan Siffin. Jadi peperangan yang kedua di antara sahabat namanya perang Siffin. Kem Ali dengan Kem Muawiyah perang Sehingga kan orang tanya kepada Muawiyah Anta tuqatilu Aliyan Hal anta khairu minhu Engkau ni duk perang dengan Ali Adakah kau lebih baik daripada Ali Dia kata bal huwa khairu minni Bahkan Ali lebih baik daripada aku Tetapi Ali telah menyembunyikan pembunuh Osman Cari pembunuh Osman laksanakan hukuman terhadap pembunuh Osman akulah orang pertama yang akan membaikah dia daripada kalangan orang syar maksudnya Muawiyah bukan nakkan jawatan khalifah dia nak supaya Ali ambil ambil tindakan kepada pembunuh Osman sebab dia sedara dengan Osman Ali kata tak boleh kita kena stabilkan negara dulu ada orang cuba nak nak usaha supaya Ali makihamun Muawiyah dan kawan-kawan Muawiyah yang memberontak lawan Ali Ali kata tak mereka tidak kafir tetapi mereka dia kata Ali kata ikhwanuna barau alaina mereka sahabat-sahabat kita tetapi melampau ke atas kita sehingga dalam perang Siffin ni berlaku je perang di antara geng Muawiyah dengan geng Ali Masa berlakunya perang ni Ammar bin Yasir Mati Dibunuh Siapa yang bunuh? Ammar Tim Ali Yang bunuh dia Tim Muawiyah Bila Ammar mati Ramai di kalangan sahabat mula buka mata Sebab Ada satu hadis Nabi SAW sebut kepada Ammar Wai Ammar Innahu taqtuluhu fi'atun bariyah Malam wahai Malam kepada Ammar Yang mana dia akan dibunuh oleh satu buah yang melampau Maka bila tim Mu'awiyah bunuh dia Sahabat-sahabat buka mata Uish, Maksudnya tim Mu'awiyah yang dikatakan sebagai pelampau ni Ada juga di kalangan sahabat yang tarik diri Tak terlibatlah dengan perang ni Tapi orang tanya pada Mu'awiyah kita tim kita dah bunuh dah Ammar dan Ammar tim Ali Muawiyah kata eh bukan kita yang melampau Ali dah melampau dia lah yang bunuh eh bukan dia bukan tim Ali yang bunuh dia dia dalam tim Ali dah Ali lah yang menyebabkan dia dibunuh sebab Ali yang bawa dia masuk perang oh, itu pula tafsiran Muawiyah jadi Muawiyah pun ada dia punya isytihad dan akhirnya mereka ini bila dah perang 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 ramai yang mati mereka bersetuju bersepakat untuk buat majlis tahkim Majlis tahkim ni maksudnya mereka nak berdamai Kembali kepada Quran dan Sunnah Bila berlakunya majlis tahkim Nak berdamai Maka muncullah beberapa tim Yang baru yang tak pernah muncul sebelum ni Yang pertama Tim Yang menyokong Muawiyah Ni golongan Nawasib yang membenci Ali mencela Ali bin Abi Talib ni golongan Nawasib ada satu lagi tim kita panggil dia sebagai tim Syiah tim ni ekstrim dengan Ali sokong Ali gila-gila kapir Muawiyah ada satu lagi tim dua-dua kapir tak bias dua-dua kapir Tim ni Khawarij Sebab apa dua-dua kapir? Sebab dua-dua tak laksana hukum Tuhan Ali tak buat Hukuman terhadap Pembunuh Osman Maka dia kapir Sebab dia tak laksana dengan kewajipan Mu'awiyah pula Boleh bersekongkol dengan Ali Mu'awiyah pun lawan Ali Mu'awiyah pun kapir Buat benda haram Dua-dua kapir Dua-dua kita kena lawan Dan yang keempat Golongan Ahlu Sunnah Iaitu golongan yang berada di pertengahan Mereka tidak mengkafirkan Muawiyah Dan tidak mengkafirkan Ali bin Abi Talib Mereka mengatakan dalam perang ini Ali berada di pihak yang benar Tetapi Muawiyah kita tak cerca dan maki Kerana Muawiyah juga adalah sahabat Yang mana pahalanya dan sumbangannya terhadap Islam banyak Pahala yang banyak itu telah menyebabkan kesalahan dia yang kecil itu, kesalahan dia yang sedikit itu telah diampunkan oleh Allah Azza wa Jalla. Boleh tak? Boleh? Bila berlaku je puak-puak ni muncul, bila muncul je puak-puak ni, dunia Islam makin serabut, makin pecah. Ini yang disebut oleh Muhammad Ibn Sirin dalam muqaddimah sahih muslim imam muslim bawa satu kata-kata daripada muhammad ibn sirin dia kata lam yakunin nas ataupun inna nas lam yakunu yas'aluna anil isnad hatta idha waqa'atil fitnah qalu sammu lana rijalakum in inkana min ahli sunnah fayukhadhu hadithuhu wa in kana min ahli al bid'ah fayuraddu hadithuhu Muhammad bin Sirin kata manusia tidak pernah bertanya tentang sanad sehinggalah apabila berlaku fitnah pembunuhan Uthman manusia tak pernah tanya pasal sanad pun sebelum sahabat dia tak pernah tanya pasal sanad sebelum tu bila sehinggalah berlakunya fitnah pembunuhan Uthman bila berlakunya fitnah pembunuhan Osman Ali perang dengan Muawiyah Ali perang dengan Aisyah Barulah manusia kata Sambu lana rijalakum Namakan kepada kami perawi-perawi kamu Fayunlar Untuk dilihat Inka na min ahli sunnah Fayukhadu hadizuhu Wa inka na min ahli bin'ah Fayurat Maka dilihat Kalau perawi itu daripada kalangan ahli sunnah Diterima hadisnya kalau tidak, maka ditolak hadisnya. Sebab apa? Sebab bila munculnya golongan-golongan ni, mereka nakkan pengaruh. Bila munculnya golongan mazhab-mazhab yang baru akid, dalam akidah ni, mereka nakkan sokongan. Jadi macam mana nakkan sokongan? Benda yang paling mudah dan murah nak dapatkan sokongan adalah menggunakan nama agama. Orang meniaga nak dapatkan sokongan daripada pengguna Dia terpaksa untuk buat promosi Dia terpaksa untuk buat iklan yang beribu-ribu Betul? Sebab dia tak guna nama agama Tapi nak dapatkan sokongan Dengan cara yang murah Guna nama agama Sangat murah Pasal apa kena sokong saya? Sebab saya Islam dan Islam tu saya Maka orang pun tak ada pilihan. Oh, kena sokong dia lah sebab dia Islam. Kalau tak sokong saya, neraka lah tempatnya. Nampak? Ini yang dibuat oleh golongan syiah. Dia menyokong Ali bin Abi Talib. Tapi yang Ali tak ada kena mengena dengan dia orang ni. Cuma dia guna nama Ali bin Abi Talib. Dia, dia reka hadis palsu. Nak guna Quran tak boleh. Sebab Quran dah ada dalam mushaf. Terpelihara. Hadis masih lagi dinukilkan daripada mulut ke mulut maka mereka melihat hadis merupakan lapangan yang paling subur untuk mereka cipta dan mereka sandarkan kepada Nabi secara bohong maka munculnya hadis palsu muncul hadis palsu siapa yang gunakan? Syiah mereka kata Nabi SAW bersabda Man lam yaqul inna aliyan khairul bashar Faqad kafar Sesiapa yang tidak mengiktiraf Ali sebagai sebaik-baik manusia Maka dia telah kafir Siapa kata? Dia kata Nabi kata Maka jomlah kita sokong Ali Kerana siapa yang tak sokong Ali Kafir Siapa yang tak iktiraf Ali Sebagai khalifah pertama Kafir Ini golongan syiah Tak cukup dengan sekadar tu mereka timbulkan pula kebencian terhadap Muawiyah mereka kata kononnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda idza muawiyah alal mimbar faqtuluhu bila mana kamu melihat Muawiyah di atas mimbar maka hendaklah kamu bunuh dia ini semua hadis yang dusta ini semua hadis yang maudhu' semata-mata mereka reka untuk mendapatkan sokongan daripada orang awam Golongan yang bela Muawiyah, golongan Nawasib pun tak duduk diam. Dia tengok, eh tak boleh ni. Geng-geng Ali reka hadis, kita pun kena reka jugalah untuk Muawiyah. Mereka reka hadis puji Muawiyah. Kutu Ali bin Abi Talib. Jadi agama menjadi mainan orang-orang politik. Agama menjadi mainan orang politik. Kita, Ya kita kata, politik itu sebahagian daripada agama. Tetapi menggunakan agama untuk kepentingan politik pribadi sangat bahaya. Ini yang dilakukan oleh golongan syiah dan golongan nawasib. Bila jalan tu dah dibuka menggunakan hadis palsu, jalan tu dah terbuka luas. Orang lain pun tengok, ish, bagus juga buat hadis palsu dapat sorongan. Maka golongan yang lain pula muncul. Untuk mereka hadis palsu nak dapatkan sorongan. Kalau dia meniaga contohnya, bila dia berniaga Orang tak beli barang dia So Dia reka hadis Kelebihan barang yang dia berniaga Katalah dia jual terung. Semalam kita baca hadis Terung, ubat segala penyakit Orang makan gendut Azura Azura. dia berniaga temikai, orang tak beli temikai dia Dia reka hadis, sandar kat Nabi Al-Batikh Ma'uhu rahmah Wa halawatuhu Halawatul jannah oh tembikai ini airnya rahmat kemanisannya kemanisan syurga berebutlah orang beli tembikai dia tak cukup hanya sekadar tu golongan yang tak kepada mazhab fiqah pun mereka hadis kutuk imam yang bukan mazhab mereka semata-mata nak suruh orang sokong kepada mazhab imam mereka siapa dia? penyokong mazhab Hanafi yang fanatik mereka hadis kutuk mazhab syafi'i saya fi ummati yuqalu lahu Abu Hanifah, ummati wa fi ummati yuqalu lahu Muhammad ibn Idris ummat, ala ummati min iblis akan muncul di kalangan umat aku seorang lelaki yang namanya Abu Hanifah dia merupakan pelita untuk umat aku dan akan muncul dalam kalangan umat aku ni seorang lelaki yang namanya Muhammad ibn Idris dan dia lebih memberi kemudarat kepada umat aku berbanding iblis siapa mereka? orang yang taksub kepada mazhab ini bukan hadis dia maudur, dia palsu direka semata-mata nak dapatkan sokongan mazhab tak cukup hanya sekadar tu orang yang baru masuk Islam daripada kalangan orang negro daripada kalangan orang India daripada kalangan orang Parsi bila mereka masuk ke dalam Islam orang Arab merasakan mereka telah terancam maka munculnya sifat perkauman muncul sifat perkauman benci dekat negro buat hadis Sandar dekat nabi kutuk negro inmal aswad libatnihi wa farjihi orang negro ni bukan hanya hitam kulit aja perut hitam kemaluan pun hitam kutuk orang negro tak cukup hanya sekadar tu. Buat lagi hadis. Reka hadis. Sandar kat Nabi. Kutuk negro, azinji Iza sariqa. Iza, iza ja'a sariqa. Wa iza syabi'a zana. Negro ni kalau lapar mencuri kalau kenyang berzina. Orang negro pun tak puas hati. Dia pun reka hadis puji orang negro. No, so, dia jadi mainan. Hadis telah menjadi lapangan untuk untuk buat apa saja matlamat matlamat peribadi dia kata apa baitun fihi aswad lam yadkhulul faqar rumah yang ada orang hitam kefakiran tak masuk hampa kutuk sangat orang hitam aku buat hadis Biar semua kahwin dengan orang hitam sebab apa sebab orang hitam kalau ada lah rumah kefakiran tak masuk rumah tu nampak orang arab tak puas hati orang Persi orang parsi tak puas hati orang arab mereka hadis kelebihan bahasa Parsi Kelebihan bahasa Arab Tak cukup macam sekadar tu Orang-orang jahil pula muncul Golongan sufi yang jahil Golongan zuhud yang jahil Mereka juga menggunakan hadis palsu Untuk ajak orang beribadat kepada Tuhan Niat mereka baik Tapi cara mereka salah Maka muncullah golongan-golongan sufi Yang baca hadis-hadis kelebihan amalan tertentu Yang semalam kita baca Sufi merupakan sebahagian daripada punca munculnya hadis palsu. Niat mereka baik tetapi cara mereka salah. Antaranya siapa Muhammad uh, Maisarah bin Abdirabbih. Maisarah bin Abdirabbih merupakan ulama sufi. Dia reka hadis kelebihan amalan tertentu. Bila orang tanya dia pasal apa? Dia kata wada'tuha wa uraghibun nas Aku reka hadis-hadis ni sebab aku nak orang beramal dengannya. Sedangkan ia adalah pembohongan di atas nama Nabi. Ha? Lapan minit. Hah? Ma ha? Maizarah Ha. Uh, eh, lupa dah pula. Kurung ketiga saja. Maisarah. Sama ada kurung kurung kedua atau kurung ketiga. Maisarah bin Abdul Rabbi. Maisarah tu lelaki. Ha. Uh. Bukan perempuan. Nama Maisarah pada orang Arab adalah nama lelaki. Oh, sampai kat Malaysia orang pakai hijab. <laughs> Nanti kita tengok. Luka. 哎。 Maisarah bin Abdul Rabbi daripada Basri orang Basrah ini dia kurun ke, ke kedua atau ketiga ha? ayah saya mengatakan saal tu abi Abdul Abu Hatim ayah saya mengat, saya tanya dia tentang saya tanya ayah saya tentang dia faqala kana yurma bil kadhib dia dituduh berbohong wa kana yaftae yaftae al hadis dia mereka hadis rawa fi fadli qazwin wa sughur bil kadhib dia mereka hadis dengan dengan apa dengan mengatakan dengan mengharapkan supaya orang beribadat dengan hadis tu hmm. Okay. tengok dia punya tarikh mati dia ha, dia meninggal pada a uh, 180 Hijrah, maksud kurung kedua. Kurung kedua, 180 Hijrah dia meninggal. Okay, Baik. <coughs> Baik, tuan-tuan Ini semua Faktor-faktor ini Menyebabkan ulama-ulama hadis terpaksa Untuk berusaha keras Membina satu disiplin ilmu Untuk memastikan hadis itu kekal terpelihara Sebab Nabi dah wafat Sahabat pun kebanyakan dah wafat Tiba-tiba munculnya hadis palsu Dan orang yang tidak bertanggungjawab telah menyebabkan hadis palsu ni bertebaran dalam masyarakat. Itu tak kira lagi orang yang tak apa nak kuat ingatan. Tak kira lagi orang yang tak mengaji hadis tapi nak baca hadis. Maka ulama hadis melihat perkara ni kita tak boleh biarkan. Maka ulama-ulama hadis jago-jago hadis mereka meletakkan asas untuk menilai hadis. Asas untuk menilai hadis. Insya-Allah kita akan masuk sekarang iaitu syarat hadis sahih. Bila orang kata kan? Ustaz, hadis sahih ni apa syarat dia? Macam mana hadis tu boleh dianggap sebagai sahih? Kita akan tengok insya-Allah. Kita ada berbincang masa lagi untuk sesi ni. mana Nazli, kita ada berbincang masa lagi? Okey. Masa kita habis pukul 12. Ha? syarat hadis sahih boleh saya takut tuan-tuan boring pula boleh Ha, ini kita nak masuk teknikal sungguh ni baik bila orang tanya apa itu hadis sahih ulama akan kata hadis sahih matasala isnaduhu binakli adlin siqatin dhabitin an mislihi an mislihi min ghairi syazin wala illah Hadis sahih ialah sesuatu hadis riwayat yang sanatnya bersambung dengan nukilan perawi yang siqah dan ingatannya kukuh yang mana dia meriwayatkan dengan orang yang seumpama dengannya tanpa syah dan tanpa illah. Tak apa tuan-tuan jangan risau. Saya akan huraikan satu. Apa berdia ustaz dicakap seorang-seorang? Kan? Siapa apa benda pula maksud siqah? Okey. Kita akan huraikan satu-satu. Daripada definisi yang saya baca tadi, sebenarnya bila orang sebut tentang hadis sahih, hadis sahih mesti merangkumi lima syarat utama. Dia mesti merangkumi lima syarat utama. Kalau tak cukup satu, terus jadi daif. Sebab tu saya kata semalam, asal hadis tidak sahih sehingga dibuktikan ia sahih. Nak kata hadis tu sahih, Mesti ada lima syarat ni. Kalau tak ada lima syarat ni, hadis tak boleh jadi sahih. Apa syaratnya? Yang pertama dia sebut, tengok situ. Credibility perawi. Credibility perawi dalam bahasa Arab kita panggil adalatul ruwah. Credibility ialah uh, <coughs> pegangan agama yang kukuh. Pegangan agama yang kuat. Huh? Baik. Setiap riwayat yang ingin dinilai sahih perlu melepasi syarat pertama ni. Iaitu dia kata dalam salah silah sanatnya perlu mempunyai kredibiliti yang baik. Daripada awal sanat sampai akhir sanat. Semuanya perawi itu kena ada kredibiliti. Daripada Imam Bukhari sampailah kepada sebelum sahabat. Sebab sahabat semuanya bagus. Sahabat tak payah semak. Sahabat bagus Orang bawa sahabat sampai penulis kita hadis. Perawi itu mesti semuanya berkredibiliti. Kalau ada seorang saja problem, hadis terus jadi naif. Nampak? Katalah, kita jumpa satu hadis. Bukhari riwayat daripada Fadl bin Dukain, riwayat daripada Syu'bah, riwayat daripada daripada Fadl bin Dukain, daripada Syu'bah, Daripada Ibn Lahiyah, daripada Muhammad bin Sirin, daripada Abu Hurairah Contoh Yang ni bukan Imam Bukhari riwayat dalam sahih dia, dia riwayat dalam kitab lain Maka bila kita tengok, pasal apa hadis ni jadi naif? Sebab ada seorang je perawi yang naif dalam tu Yang lain semua okey Bukhari okey Muhafazal bin Dukain okey Syukbah okey Tapi ada seorang yang tak okey Iaitu Muhammad uh, Abdullah bin Lahiyah Dia ni ingatan tak kuat Dia riwayat daripada Ibn Sirin Ibn Sirin okey Maka seorang tak okey, terus semua jadi daif. Tapi kredibiliti perawi ini bukan bukan berkaitan dengan ingatan. Dia berkaitan dengan pegangan agama. Macam mana nak jadikan seseorang itu berkredibiliti dalam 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 agama? Kena ada lima syarat lain. Kena ada lima syarat lain. Lima syarat hadis sahih. Syarat pertama apa tadi? Kredibiliti. Macam mana nak jadikan dia berkredibiliti? kena letak lima syarat lain. Tengok di situ. Yang pertama, Islam. Kalau orang kapir riwayat hadis, tak diterima. Pasal apa orang kapir tak diterima dalam meriwayatkan hadis? Kerana kita tak tahu dia amanah ke tak. Bila ada kebarangkalian itu, maka hadis tidak boleh menjadi sahih. Kerana ni beragama. Orang Islam riwayat belum tentu betul. Apatah lagi orang yang non muslim eh? baik <coughs> tapi syarat Islam ni syarat Islam ni dia bukan syarat masa nak menyampaikan eh sorry dia bukan syarat masa mendengar hadis syarat masa nak menyampaikan hadis ha, itu kita kena tahu tuan-tuan jap saya minum dulu bismillah Katalah Satu orang Dia dengar hadis Waktu dia kapi Lepas tu Masa dia nak sampaikan hadis tu Pada anak murid dia Dia dah muslim dah ha, Yang ni boleh Sama macam Abu Sufyan Abu Sufyan sahabat Nabi Dia ada dengar hadis Masa dia kapi Lepas tu bila Nabi dah wafat Dia riwayatkan hadis Pada anak murid dia Lepas dia masuk Islam Riwayat tu diterima kerana disyaratkan masa dia nak sampaikan tu muslim supaya dia tak bohong walaupun masa dia dengar tu dia kafir tak jadi isu yang penting masa nak sampaikan tu tu syarat pertama dia mesti muslim syarat yang kedua dia mesti berakal <coughs> berakal riwayat orang gila tidak diterima Pasal apa riwayat orang gila tak diterima? Kerana orang gila ni kita pun tak tahu diingat ke tak. Kan? Maka tak diterima. Yang ketiga balik. Balik maksudnya masa dia nak menyampaikan hadis tu dia balik. <coughs> dia sudah cukup umur. Masa dengar syarat tak balik. Masa dengar hadis. Masa nak terima hadis. Masa nak sampaikan mesti baligh. Tapi masa nak terima tidak syarat baligh, hanya syarat mumayyiz. Kerana ramai di kalangan sahabat yang mendengar hadis waktu mereka mumayyiz dan mereka menyampaikan setelah mereka baligh. Kenapa kalau budak mumayyiz dengar hadis dia sampaikan tak diterima waktu dia mumayyiz? Masa nak sampaikan tu kalau belum baligh tak diterima. Kerana budak yang mumayyiz walaupun dia dah mumayyiz tapi dia tak ada sifat berhati-hati dan serius ketika nak menyampaikan hadis. Ha, tu, Sebab tu ulama letak Masa nak sampaikan hadis Mesti sudah balik Masa nak dengar Cukup hanya sekadar mumayis Sebab mumayis ni dia dah boleh ingat dah Okey Boleh tuan? Baik Kemudian Mula zamatu taqwa Bertakwa Ni syarat nombor apa? Empat <tuh> bertakwa orang yang tak ada perasaan sifat takwa riwayatnya tertolak apa maksud takwa sebahagian ulama kata takwa ini tarkul kabair wa adamul israr ala sagair meninggalkan dosa besar dan tidak kekal melakukan dosa kecil itu maksud takwa dia tak pernah buat dosa besar dan tidak sentiasa melakukan dosa kecil kalau dia buat, maka dia tak jadi adil. Tapi saya tak setuju dengan tafsiran tu. Sebab, kalau kita guna tafsiran tu untuk kata perawi tu berkredibiliti, sahabat pun tak lepas. Sebab sahabat ada yang minum arak. Sampai di, dihukum oleh Nabi tu buat dosa besar tu. Bukan kita nak merendahkan sahabat. Ya? Eh? Ada sahabat yang minum arak. Sehingga disebab oleh Nabi. Tapi mereka tetap dianggap sebagai generasi terbaik. Maka saya lebih suka dengan tafsiran Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kata, maksud bertakwa itu, majoriti kehidupannya berada di atas ketaatan. Itu orang yang bertakwa. Walaupun kadang-kadang dia ada buat dosa, tapi bila kita tengok dia, kita tahu dia orang baik. Ha, itu maksud takwa. Boleh? Boleh eh? Macam mana nak tahu satu orang ni bertakwa ke tidak? Ulama hadis Dia akan pergi tengok perawi ni Dia akan survey Kalau jenis tinggal salat Terus riwayatnya mungkar ha? Eh? Maka dia akan pergi survey tengok Dia akan tengok kehidupan perawi ni dia akan survey maka perawi-perawi yang menjadi perawi hadis telah disemak oleh ulama-ulama hadis kebanyakan mereka telah disemak so mereka akan buat penelitian oh dia ni bagus dia ni tak bagus dia ni tak ada credibility Okay dan syarat yang terakhir selamat daripada perkara yang mencemarkan maruah nak jadi perawi yang berkredibiliti, dia mesti selamat daripada perkara yang mencemarkan maruah dia. Apa maksud mencemar maruah? <coughs> Buat satu benda walaupun halal, tapi tidak layak dilakukan oleh diri dia. <coughs> Macam kita hurai dulu lah kat <coughs> dalam kuliah yang lepas. <coughs> kita baca dalam kitab fiqah, warna rambut ni harus. Kan? warna rambut ni harus tapi bila kita warna rambut hari ni dia telah menjadi syiar bagi orang-orang yang tak baik, menjadi syiar kepada orang kafir maka kita tak digalakkan untuk warna serupa macam tu. Bila kita buat menyebabkan maruah kita tercemar, maka riwayat kita akan tertolak. Ada perawi yang ditinggalkan riwayatnya bila mana ulama hadis melihat dia naik kuda laju dalam bandar. Syukbah bin Hajjaj meninggalkan riwayat Al-Arzami. Semata-mata kerana dia bawa kuda laju dalam bandar. Orang tanya Syukbah, "Basi apa kau tinggalkan riwayat dia?" Dia bagus. Eh, sorry, bukan Arzami. Ah, uh, Syukbah dia tinggalkan riwayat, saya lupa nama dia. Dia kata, "Kenapa kau tinggalkan riwayat dia?" Dia kata, "Ra'aituhu yarkadu 'ala birzaun." Aku melihat dia naik kuda laju dalam bandar. Eh, naik kuda laju dalam bandar pun salah. Dia macam nak Naik kuda laju tak salah Tapi bila mana kau naik kuda laju dalam bandar Menyebabkan orang tengok kau tak padan Perawi hadis macam ni ke? Nampak? Tuan-tuan saya datang kuliah Rambut kuning biru kan? Sebelah kuning sebelah biru Orang memenin Ni ustaz hadis ke? Uh, badut kan? Orang tak apa, apa yakin Walaupun benda tu tak salah tapi tak boleh buat Kalau dibuat, maka mencemar maruah Mana-mana orang yang tercemar maruahnya Riwayatnya akan tertolak Cukup lima syarat ni, maka perawi itu baru Baru dapat melepasi tapisan yang pertama Berkredibiliti Macam mana nak tahu perawi itu berkredibiliti ataupun tidak? <coughs> Dua cara Yang pertama, Perawi itu memang terkenal sebagai perawi yang baik. Memang terkenal dengan perawi yang baik. Contohnya macam Imam Syafi'i. Kalau orang tanya kita, Imam Syafi'i ini kredibiliti ke tidak? Berkredibiliti ke tidak? Tak payah tanya lah. Sebab terlalu masyur dah. Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal. Itu pertama. Kalau dah memang dia terkenal sebagai tokoh, tak perlu tanya lagi lah. Yang kedua, perawi-perawi yang kurang masyhur ni kita kena semak dalam kitab-kitab yang membicarakan tentang perawi hadis. Banyak kitab-kitab perawi hadis yang ada dalam kitab-kitab, yang ada dalam maktabah ataupun library Islam yang membicarakan tentang nama-nama perawi. Ya. Eh? Ada kitab yang uh, berjilid-jilid panjang. Semua kumpul nama-nama perawi hadis. Ada seorang kawan saya Dia dapat duit beasiswa Banyak ada duit beasiswa dia Dia minat sejarah Dia tengok ada satu buku Namanya Tarikh Baghdad Tarikh Baghdad ni dalam bahasa Melayu sejarah Baghdad Dia pun beli kan? Belilah buku tu Dia ingat buku tu cerita pasal sejarah Baghdad Sebab tajuknya sejarah Baghdad Beli-beli, tapi tu masalah beli tak semak. Dia beli buku tu, Lepas dia semak tengok, eh, ni bukan buku sejarah. Rupanya buku yang mengumpulkan perawi yang pernah datang ke Baghdad. Buku tu tebal. Tebal. Tarikh Baghdad. Saya tunjuk kepada tuan-tuan. <tuh> ni tarikh Baghdad. Empat jilid Empat jilid uh, Ditulis oleh Eh sorry ini tarikh Islam Kita nak tarikh Baghdad Dia hanya mengumpulkan nama-nama perawi yang pernah datang ke Baghdad Lepas tu dia akan hurai status perawi tu Muhammad bin Ismail bin Abi Saminah Abu Abdullah Al-Basri Dia ni orang Basrah tapi pernah datang ke Baghdad Dia pernah mendengar hadis daripada Ismail bin Ulayyah Dan Muhammad bin Abi Adi Mu'tamir bin Sulaiman Yazid bin Zuraid Mu'az bin Hisham Dia akan sebut guru dia siapa Lepas tu dia akan sebut anak murid dia siapa Dia akan sebut hadis yang dia riwayatkan jadi buku-buku macam ni sangat penting untuk orang yang mengaji hadis. Sebab apa? Sebab dia nak kenal dulu perawi tu punya credibility macam mana. Tu belum lagi nak bincang dia punya ingatan tu. Baru nak bincang dia punya pegangan agama dulu. Dia letakkan syarat ni supaya kita dapat pastikan yang dia ni bukan kaki bohong. Orang yang bertakwa, orang yang berakal, balik, orang yang muslim, orang yang tak tercemar maruah, bila kita letak lima syarat ni, sebenarnya kita tak nak dia terlibat dengan pembohongan. Tadi kan bohong. Syiah bohong. Nawasib bohong. Kita letakkan syarat ni supaya kita dapat bebaskan perawi tu daripada sifat pembohongan. Okey? Baru kita pergi kepada syarat yang kedua. Syarat yang kedua ialah syarat dapt. Adapt. Iaitu memelihara hadis dengan baik. Pelihara hadis ada dua cara. Pelihara hadis ada dua cara. Sama ada dia pelihara hadis tu dalam dada dia ataupun dia pelihara hadis tu dalam kitab dia dan dia menjaga kitab dia. Tonton biasa dengar tak orang hari ni? Kadang-kadang dia dia pelekehkan orang mengaji hadis. Eh leh. Konon ada PhD hadis. Hadis pun tak apa yang banyak. Nak jadi muhadis mesti hafal hadis banyak. Eh tak syarat nak jadi muhadis kena hafal hadis banyak. Kerana ada perawi-perawi hadis sahih, mereka tak hafal pun hadis mereka. Mereka tulis dalam kitab. Dan kitab itu mereka jaga. Mereka tak bagi melainkan pada orang yang mereka percaya. Kalau dia jenis tulis hadis dalam kitab, lepas tu kitab letak merata-rata, riwayat dia ra'if. Kerana dia dipanggil sebagai muraffal. Orang yang ghaflah. Orang yang, kata orang Pining, ghaflah jingga. <laughs> ghaflah ni maksudnya orang yang cuai dan leka. Ha, bahasa Arab, raflah. Raflah, Orang yang cuai. Maka kalau dia jenis hafal dalam dada dia, maka ulama akan ambil riwayat-riwayat dia dan bandingkan dengan riwayat perawi-perawi yang sebanding so dengan dia. Nak tengok, mana banyak sama ke banyak banyak salah? Kalau banyak sama, maka dia perawi hadis sahih. Kalau banyak salah, maka dia perawi hadis ta'if. Saya boleh kata macam inilah. Kalau perawi hadis, dia riwayat 100 hadis dalam riwayat yang dia bawa ada 100 hadis dia punya 90% betul setelah dilakukan perbandingan dengan riwayat kawan-kawan dia 90% ke atas betul maka dia perawi hadis sahih kalau 60% ke atas betul dia ni perawi hadis hasan Bawah sikit Tapi lulus ha? Kalau 50% Dia betul 50% lagi Salah Dia ni perawi hadis daif Kalau bawah lagi pada 50% Yang Maksudnya 40% dia betul 60% salah ha? Dia ni perawi hadis daif juga Tapi kalau sampai 30% Dia betul 70% lagi salah Dia bukan perawi hadis daif dia perawi hadis yang terlalu daif Terlalu Daif Kalau bohong Perawi hadis palsu Kalau 30% ke bawah tu Yang betulnya 30% dan ke bawah Terlalu daif Itu ha, yang kita bezakan Bila tuan-tuan baca saya punya tulisan Hadis ini terlalu daif Hadis ini daif Apa beza daif dengan terlalu daif? Ni peratusan-peratusan betul dan salah dalam riwayat. Nampak? Boleh? Bila mana ulama' semak, dia ni berkredibiliti. Dia orang baik. <coughs> dia orang baik. Ulama' semak ingatan dia. Macam mana nak semak ingatan? Semak riwayat dia. Bila semak riwayat, 90% ke atas betul riwayat dia. Hanya 10% ke 6% salah. Biasalah insan, manusia kan? Maka bila betul 90%, dia perawi hadis sahih. Ulama letak cop kat dia. Dia perawi siqah. Siqah maksudnya terpercaya. Dipercayai. Bila kita jumpa je perawi tu siqah, maka dia berkredibiliti. Taraf dia taraf hadis sahih. Riwayat dia sahih. Kalau yang 60% tadi, 60% betul ke atas. Perawi ni perawi hadis Hasan. Kita tak panggil dia siqah. Kita panggil dia soduk. Soduk. Sad, dal, waw, qaf. Soduk. Kenapa kita panggil dia soduk? Dia bawah sikit daripada siqah. Siqah ni terpercaya. Dipercayai. Soduk dia bercakap benar. Tapi dia ada banyak sikit kesilapan berbanding perawi siqah. Kalau 50%, 50% perawi daif. Daif bermaksud maksudnya perawi lemah. Perawi lemah berbeza dengan perawi bohong. Lemah ni, dia bukan bohong. Tapi dia silap. Dia tak ingat, dia silap. Dia bukan bohong. Maka kita panggil dia perawi da'if. Perawi hadis da'if. Hadis da'if, cukup hanya sekadar, seorang je dalam salah silah perawi tu, yang-yang da'if. Dia akan jadi da'if. Siqah, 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 Daif, siqah, siqah Sahabat, Nabi So hadis tu semua jadi daif Sebab ada seorang je daif dalam tu Hadis ambil yang paling worst Ambil yang paling rendah Nampak? Siqah, siqah, siqah Pemalsu hadis Siqah, siqah, siqah Sahabat, Nabi Terus jadi hadis Palsu Sebab ada pemalsu seorang Siqah, siqah, siqah Soduk Siqah sahabat Nabi Apa jadi? Hasan Kita ambil yang paling rendah Boleh? Okey? Oh, boleh faham kan? Sebelum ni orang kata hadis Hasan Hasan mana pula ni? Oh kita tahu Rupanya perawi ni dia ada level yang berbeza-beza Cuma je tuan-tuan kita kena tahu juga kena hati-hati. Orang tanya saya, "Ustaz, pasal apa ustaz tak buat software e hadis?" Eh? Huh? E hadis. Macam orang buat e zakat, e waris, masuk maklumat terus keluar. Tak boleh. Hadis tak boleh buat macam tu. Hadis tak boleh buat macam tu. Kalau zakat, benda tu kita kita deal dengan benda yang sabit yang tidak berubah. Masuk jumlah harta 2.5% daripada harta tu keluarlah jumlah. E waris pun kita masuk jelah nama-nama apa jenis-jenis pewaris akan keluarlah benda yang kekal. Tapi hadis tak boleh. Saya sebut tadi, perawi siqah ni berapa persen betul? 90% ke atas. Perawi hadis Hasan 60% ke atas betul. Baik. Katalah ada seorang perawi hadis Hasan. Kita label dia sebagai soduk. Kita label dia soduk. Dia Hasan lah perawi hadis Hasan. Banyak sikit silap pada orang lain. Mana kita nak tahu hadis tu Hasan ataupun tak? Setelah kita semak riwayat tu. Tak boleh nak terus kata dia Hasan. Melainkan setelah kita pastikan yang riwayat dia tu termasuk dalam 60% yang dia betul. Kalau hadis yang dia riwayat termasuk dalam 40% yang dia salah, hadis tu tak boleh jadi Hasan. Daif. ลุกไ,ได้ไหมครัขบขึ้นน<ะ>ั่งบีย้าย Okey. Okey, Arab boleh nampak lah eh? Baik Ada seorang perawi nama dia Muhammad Amru Bin Al-Qamah Dia ni perawi soduk Boleh dengar suara saya eh? Dia ni perawi soduk Okey Okey Macen kenapa dia sodok? Kerana ada riwayat yang dia salah tapi tak majoriti. Let's say 60% riwayat dia betul, 40% eh saya dah terbiasa tulis harap. 60% riwayat dia betul. 40% riwayat dia salah. Maka oleh kerana dia banyak betul, maka dia ni dianggap sebagai soduk perawi hadi hasan hasan tu yang kita boleh nilai hasan tu adalah riwayat dia yang betul yang termasuk dalam ni kalau kita semak kita dah anggap dia soduk kan okey dia perawi hadi hasan tapi ada hadis dia yang termasuk dalam kategori ni kategori yang dia silap yang mana dia silap, boleh tak nak kata Hasan? Tak boleh. Kita akan kata daif ataupun ma'lul. Cacat. Sebab dia silap dalam riwayat. Maka sebab tu hadis tak boleh penilaian hadis tak boleh buat e hadis. Tak boleh nak kata okey kita ambil perawi letak database. Perawi ni siqah. Perawi ni siqah. Perawi ni siqah perawi ni soduk. Orang masukkan nama perawi, masuk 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 nama perawi, tekan enter. Oleh kerana database dah ada semua siqah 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 soduk, dia kata oleh kerana ada seorang soduk, Hasan. Tak boleh. Kerana ada perawi yang soduk ni, riwayatnya 40% salah. Yang 40% salah ni kita kena cari satu-satu. Takut-takut hadis yang orang tu klik ataupun nak cari database dia termasuk dalam 40%. Perawi hadis sahih pun, yang siqah tu pun, 90% dia betul. Dan ke atas. 90% betul. 10% silap. Sebab dia manusia. Yang 10% ni pun, tak boleh jadi sahih. Dia, da'if ataupun maklul. Cacat. Maka sebab tu kita tak boleh kata, dia bukan macam matematik. Hadis. Hadis bukan macam matematik. Hadis dia, kita deal dengan insan yang bukan robot setiap uh, salah satu uh, salah satu keadaan dia mesti buat silap. Bila dia buat silap, tak boleh nak kata sahih. Okey. Boleh eh? Sebab tu kalau orang tanya kat saya, "Eh buatlah database, penat you nak jawab satu-satu." Saya satu terpaksa. Tak leh buat apa. Kita kena anggap tu jelah pahala untuk saya. Pahala untuk saya. Sebab bila orang tanya saya satu hadis, kadang-kadang saya kena semak untuk satu hadis 3 4 hari. Ada hadis yang saya semak sampai seminggu Jadi uh, Penat lah Tapi tak apalah ada pahala lah untuk saya Cuma Geram jugalah bila orang kata Rora bila nak jawab soalan aku? Kan aku maki, aku marah Betul kan? Kita buat kerja Dah lah dia tak bayar Tuan-tuan jadi penasihat bank Datang mesyuarat sebulan sekali Pun dia bayar RM4,000 sebulan Buat kerja ni, khidmat untuk hadis, orang tanya kita dekat Facebook, orang tak bayar. Bukan kita nakkan bayaran. Kita buat untuk untuk agama, kita buat untuk jaga nama Nabi. Tapi tolonglah jaga adab kepada orang yang buat kerja ikhlas kerana Allah. Jangan hanya tanya je, ingat senang nak nak, nak cari satu-satu. Perawi ni nak cari seorang pun, problem. Nama sama, Arab kan nama sama. Muhammad bin Ahmad bin Muhammad bin Ahmad bin Muhammad. Kita nak beza macam mana? Okey nanti kita akan tengok macam mana uh, ulama detect ataupun uh, kesan kesalahan dalam riwayat insya-Allah nanti. Baik. Kemudian sanad yang bersambung tu syarat nombor tiga Sanad bersambung. Apa maksud sanad bersambung? Sanad bersambung ialah perawi itu mengambil hadis. Dia mengambil hadis daripada gurunya secara langsung, tidak ada gap tengah-tengah antara dia dengan orang yang berada di atas dia dalam sanat. Sebab tu saya katakan dalam nota ni, saya kata, kalau seorang perawi mengambil satu hadis bukan daripada guru, dia, maka sanat dia dikira terputus. Katalah tabi'in, terus riwayat daripada Nabi. Sedangkan tabi'in tidak pernah berjumpa dengan Nabi. Maka sanat dianggap sebagai terputus dan hadis terus menjadi daif. Nak jadikan hadis sahih perlu ada syarat ni syarat sanad bersambung. Pasal apa syarat bersambung? Sanad bersambung dia tak nak ada gap yang tak dikenali siapa. Mungkin orang tu dhaif, mungkin orang tu pemalsu hadis yang tengah-tengah dia -tengah, jadi gap tu. Maka kena nyatakan seorang-seorang. Macam mana kita nak tahu hadis tu sanad bersambung ke terputus ke? Ada beberapa cara. Tengok kat situ muka surat 22. Terdapat langkah-langkah yang digunakan oleh ulama hadis untuk mengetahui seseorang perawi mendengar hadis tanpa perantaraan. Antaranya apabila didapati gurunya meninggal dunia sebelum kelahiran perawi tersebut. Maksudnya dia riwayat hadis daripada Muhammad, Muhammad tu mati dulu sebelum dia lahir. Ha kita tahulah dia tak pernah jumpa. Maka sanad terputus kita kena cari riwayat lain. Kita kena cari dalam kitab hadis lain. Siapa yang tengah-tengah antara dia dengan Muhammad? Kalau tak jumpa, kekal daif. Kalau jumpa, kena cek pula yang tengah-tengah tu. Kalau tengah-tengah tu okey, baru jadi sahih. Nampak? Baik. Apabila gurunya meninggal dunia sebelum perawi tersebut mencapai umur mumayis. Ataupun dia pernah hidup sezaman. Tapi masa masa guru dia meninggal, bukan guru lah, maksudnya orang yang berada di atas dia. Dalam sanat. Dia riwayat daripada Muhammad dalam hadis tu. Muhammad tu meninggal masa dia belum lagi mencapai umur Mumayis. Maka asah juga. Sanat dianggap sebagai terputus juga. Biasanya budak yang belum Mumayis ni, mana dia ingat? Guru tu baca hadis, dia tak ingat. Dia mesti dengar daripada orang lain. So kita kena ingat Kita kena tahu Siapa orang lain yang baca hadis tu pada dia Okay Apabila mereka hidup sezaman Tetapi tempat mereka berjauhan Dan tiada bukti mereka pernah bertemu Mereka pernah hidup sezaman Sama sezaman Pernah hidup Tapi tak, tak ada bukti mereka bertemu Dan tempat tinggal mereka pun jauh Contohlah macam tuan-tuan Kita hidup sezaman kan <tuh> Tiba-tiba dalam sejarah nanti mungkin 100 tahun nanti, 200 tahun nanti Orang kata, Rozaimi pernah datang ke Dubai Masa tu ada penuntut ilmu hadis yang berada di Dubai So kita kata kebarangkalian mereka bertemu tu ada Maka sana dia dianggap bersambung Tapi kalau tempat tu berjauhan dan saya tak ada bukti pun masuk ke negara tu Maka ulama' akan kata, mereka tidak pernah bertemu Walaupun hidup se-zaman dan dia pun tak pernah kata Saya mendengar secara langsung daripada dia Dia tak pernah kata Maka sanat dianggap sebagai terputus Dan yang keempat Apabila salah seorang ulama hadis Menyatakan perawi tersebut Tidak pernah mendengar dari orang yang dia riwayat darinya Bila ulama hadis bagi tahu siap-siap Dia ni tak pernah dengar daripada kawan ni Contohnya macam al Hasan Al-Wasri Adakah dia pernah mendengar daripada Abu Hurairah contohnya? Ulama kata tak pernah dengar. So, tak dengar lah bila diriwayat pada Abu Hurairah, kita anggap terputus lah. Sebagai contoh lah. Okay? <coughs> Boleh? Baik. <coughs> syarat yang keempat. Dan kelima. <coughs> Tiga syarat tadi, ulama letak untuk siapa? untuk perawi betul? kredibiliti ingatan dan sanak bersambung tiga-tiga ni sebenarnya nak kenal perawi dulu kalau sanak terputus mungkin ada tengah-tengah tu perawi yang tak dikenali ataupun perawi yang tak bagus right boleh eh? baik tiga-tiga ni untuk perawi semua sebab apa? ini benda asas mana-mana orang datang bawa riwayat kat kita kita akan tengok orang tu dulu dia ni bagus ke tak? Dia ni bohong ke tak? Dia ni ingatan kuat ke tak? Bila kawan kita banyak bawa cerita yang salah. Kita akan kata, saya jaya sangat cakap dia tu. Dia tu, tak lah kalau bawa berita macam tak betul betul je. So, benda tu normal. Kan? Benda tu dianggap sebagai akli lah, logik lah. <coughs> okay? Okay, katalah <coughs> seorang perawi, <coughs> Nak kata dia berkredibiliti, tidak <coughs> Ingatan pun kita tak tahu Perawi macam ni Kita anggap sebagai perawi yang tak dikenali Perawi yang tak dikenali juga adalah perawi hadis naif Susah kan, belajar hadis ha? So perawi ni ada tiga kategori lah Pertama, perawi yang diterima. Kedua, perawi yang confirm ditolak. Yang ketiga, perawi yang tak dikenali. Perawi yang ulama tak kenal, dia ni siapa dia ni? Yang tak dikenali ni pun ditolak juga. Dua ditolak, satu diterima. Yang diterima ni merangkumi siqah dan saduk. Itu perawi hadis sahih dan perawi hadis hasan. Baik. Tiga syarat ni untuk perawi. Bila kita dah Orang kata apa? Dah pastikan perawi ini semua tip top. Perawi ini pun okey. Kita pergi kepada syarat berikutnya. Syarat tiga, nombor tiga dan nombor empat. Syarat nombor tiga dan nombor empat sebenarnya, setelah kita kenal perawi itu perawi yang jujur, perawi yang bercakap benar, perawi yang tidak berbohong, kita pergi kepada syarat nombor tiga dan nombor empat, iaitu kita letakkan pula pada ketepatan mereka dalam riwayat kerana kadang-kadang perawi yang betul pun tersilap kadang-kadang perawi yang betul pun ter terkhilaf dalam meriwayatkan hadis maka sebab tu dia letak nombor syarat nombor 3 dan nombor nombor 4 dan nombor 5 supaya riwayat yang mereka riwayatkan itu betul-betul tepat seperti mana yang nabi ucapkan bukan semua orang yang baik ni tak silap kadang-kadang orang baik tapi pelupa Bukan semua orang baik ini cerdik. Kadang-kadang orang baik tapi SPM fail. Tapi dia baik. Maka sebab tu diletakkan syarat. Tak cukup hanya sekadar jujur. Tak cukup hanya sekadar ingatan kuat. Riwayat yang dia riwayat kali ni mesti betul. Supaya kita nak pastikan yang 90% yang dia riwayat betul tu, hadis yang kita nak nilai tu termasuk dalam 90% bukan yang 10%. Nombor, syarat nombor empat dan nombor lima ni Nak pastikan yang hadis yang dia riwayat Bukan termasuk dalam sepuluh persen Maka ulama' letak syarat Tidak ganjil dan tidak ada penyakit Ya yeah. Kalau kita ha. ada ah, lima orang yang meriwayatkan Lepas tu yang last tu yang daif Kenapa kita tak stop yang sampai nombor empat? Bagus Kenapa kata ada lima orang perawi ok dia ni ambil pada dia ni ambil pada dia ni ni sini semua siqah tiba-tiba yang ni naif betul eh apa jadi riwayat tu naif kan tapi kenapa kita kata kita tak ambil terus pada orang ni sebab orang ni dah mati kita dapat riwayat tu melalui jalan dia saja. kalau dia ni hidup lagi kita boleh jumpa, kita boleh pergi jumpa dia ulama hadis akan pergi jumpa dia nak tengok betul ke tidak riwayat tu contoh saya ada bagi contoh. Ada seorang perawi hadis namanya Syukbah. Dia ni anak murid dia sebelum ni nak baca hadis, anak murid dia tunggu dia kat luar rumah. Nak baca hadis. Tiba-tiba masa tengah tunggu dia tu, anak murid dia baca hadis, baca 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 sanat. Sekali Syukbah ni keluar, dia lempang orang yang baca tu. Dia lempang orang yang baca sanat tu. "Perujuk apa sebab lempang aku?" Sebab kau baca sanat ni salah aku mengembara daripada Basrah, aku mengembara sampai ke Mekah, aku nak cari sanak ni, sampai ke Mekah, dia katakan Tok Guru tu dah pergi ke Madinah, aku pergi pula ke Madinah, baru aku jumpa dia. Baru aku dapat sanak yang betul untuk hadis ni. Tiba-tiba kau baca dengan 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 bacaan yang salah, dengan selamba je. Lah, elok dah lempang aku. Maksudnya, mereka kalau guru tu masih hidup, mereka akan cari. Kalau, kalau tak ada, dia seorang je riwayat. Guru ni dah mati. Dia seorang je. Dia datang daripada jalan dia seorang je. Maka da'if. Okey? Sebab apa siapa? Adakah bermakna bila dia riwayat, perawi da'if ni riwayat daripada kawan ni, menunjukkan betul-betul riwayat tu daripada dia? Tak semestinya. Mungkin dia lupa. Riwayat tu bukan riwayat guru dia. Riwayat orang lain. Oleh kerana dia tu da'if, dia terlupa. Maka sebab tu kita nilai dia sebagai da'if. Tapi kalau katakan dia da'if, dia riwayat daripada empat orang dia ni daif okey dia ni daif tiba-tiba ada seorang lagi daif berkongsi riwayat yang sama riwayat daripada guru dua orang daif ringan dengan daif ringan berkongsi riwayat daripada seorang guru upgrade jadi hasan li ghairi dia upgrade pasal apa upgrade daif, daif daif ringan dengan daif ringan bila dia berkumpul berkongsi riwayat yang sama terus jadi upgrade upgrade sebab kebarangkalian untuk mereka silap tu dah tak ada. Kerana dua-dua ni jujur, cuma ingatan mereka kurang, maka kita bimbang dia orang tersilap. Bila dua orang daif ringan bawa berita yang sama, ia menguatkan lagi keyakinan kita mengatakan mereka betul dalam riwayat kali ini. Boleh? Okey. Tengok syarat yang keempat tuan-tuan, tidak terdapat syaz, yakni keganjilan pada riwayat. Syaz bermakna keganjilan. Dalam ilmu hadis, syaz berlaku apabila seorang perawi siqah meriwayatkan hadis yang bercanggah dengan riwayat perawi yang lebih siqah darinya atau menyanggahi riwayat kumpulan siqat yang lain. Dalam kelas, guru baca hadis. Dalam kelas ni ada ramai perawi siqah. Ramai perawi siqah. Ataupun perawi yang lebih siqah daripada dia. Dia siqah. Dia 90% betul. Ada kawan dia 98% betul. Maksudnya outstanding punya punya student. So masa dia baca riwayat tu pada anak murid dia, riwayat dia berbeza dengan riwayat kawan-kawan dia. Maka riwayat dia tu kita anggap syaz. Ganjil. Bila ganjil, bukan dia bohong, tapi dia si silap. Ha, Maka termasuklah riwayat dia itu dalam riwayat 10%. Itu bukti yang dia tersilap 10% tadi. Bila mana riwayat dia bercanggah dengan riwayat kawan-kawan dia. Daripada guru yang sama. Okey, tengok contoh. Syahs pada hadis ini boleh berlaku pada sanad dan boleh juga berlaku pada matan. Yang teks. Antara contoh hadis yang dinilai syahs, yang ganjil oleh ulama' hadis. Hamad bin Salamah meriwayatkan daripada Ayub As-Saktiani dari Abi Qilabah, dari Abdullah bin Yazid, dari Aisyah bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam adil dalam pemberian kepada isteri-isterinya. Manakala Hamad bin Zaid, Ismail bin Ulayyah dan Abdul Wahab As-Saqafi meriwayatkan hadis yang sama melalui jalur Ayub As-Saqafi meriwayatkan hadis yang sama sorry daripada Ayub As-Saqafi Ayyub uh, Ayub As-Saqtiani dari Abi Qilabah bahawa Nabi SAW adil dalam pemberiannya kepada isteri-isterinya Saudara so, tengok ni eh. <coughs> Tonton tolong baca kan kat saya nama perawi tadi. Nanti saya nak tulis supaya kita boleh tengok. Yang atas tu Ahmad bin Salama. Ahmad bin Salama kan? Ahmad bin Salama daripada Ayub As-Sakhtiyani atau ada siapa? Abi Qilabah atau ada? bin Yazid daripada Aisyah ada ada perawi yang ramai iaitu Hamad bin Zaid Ismail bin Ulayyah dan Abdul Wahab As-Saqafi meriwayatkan daripada Ayub Ayub Saktiani lagi Abu Qilabah daripada daripada Rasulullah terus kepada Rasulullah yang ni Aisyah daripada Rasulullah ada beza tak? kat mana bezanya? bezanya dua orang tu kan? Okey. Bila dia tambah dua orang nama secara zahirnya hadis ni sahih. Zahirnya nampak macam sahih sebab ni siqah, ni lagi siqah, ni okey, ni okey. Ini sahabat. Ni sahabat dan terus ke Nabi. Nak zahirnya okey. So kalau kita tak buat perbandingan riwayat Kita akan anggap hadis ni Sahih Kalau kita tengok jalan ni je Okay bila kita kumpul riwayat cari per, Kita buat perbandingan Cari hadis yang sama daripada jalan orang lain Anak murid yang sama <coughs> Sorry, anak murid daripada guru yang sama Iaitu Ayub Ini <coughs> Ayub kan dia ada ramai anak murid. Anak murid dia yang lain, iaitu ni, Hamad bin Zaid, Ismail bin Ulayyah, Abdul Wahab as Sakhafi. Tiga-tiga ni siqah. Perawi bagus. Bahkan, kalau nak dibandingkan Hamad bin Zaid dengan Hamad bin Salamah, Hamad bin Zaid lebih outstanding ingatannya daripada Hamad bin Salamah. Bila mereka riwayat, mereka ni ramai, eh? semua okey. Bila mereka riwayat, hadis yang sama, sebut nama ni, sebut nama ni tapi tak sebut dua orang ni bila tak sebut dua orang ni ni bukan sahabat maka riwayat ni jadi daif sebab apa laif sebab sanad terputus kan tadi kita belajar kan sanad terputus sebab dia bukan sahabat dia ni bukan sahabat dia ni tabiin maka riwayat ini daif sekarang ni dua naif dengan sahih Orang ambil jalan mudah. Ada sebahagian ambil jalan mudah. Oleh kerana ni da'if, ha, ni suahil. Kira suahil hadis ni. Ada sebahagian ustaz-ustaz kadang macam tu lah. Ha? Orang mengaji hadis dia tak macam tu. Dia tak boleh kata, Ah, ha, sebenarnya yang kosong ni, ha, uh, dia dah isi. Tak. Tak boleh. Tak boleh kata gitu. Kerana majoriti dan orang yang siqah, yang ingatan lebih kuat, tak tambah. Takkan orang yang tak berapa kuat ingatan boleh tambah? Maksudnya tambahan tu silap. Dia jujur. Dia perawi ingat, ingatan ingatan okey. Tapi dia tersilap dalam menambah dua orang perawi ini. Maka ulama' kata sebenarnya dua orang perawi ini tambahan nama ni silap daripada dia. Dia yang pergi saja uh, tak sengaja menambah dua orang ni sebenarnya kosong. Tak tahu siapa. Maka riwayat ni dianggap sebagai riwayat yang mahfuz. Riwayat yang betul. Maka hadis ini da'if. Yang ni jalan ni jalan ni kita panggil sebagai syaz ganjil sebab dia seorang meriwayatkan sesuatu yang bercanggah dengan riwayat majoriti perawi siqat daripada guru yang sama. Boleh? Boleh? Eh? Oh. Welcome to the real world kan? masih lagi berlaku sampai sekarang ni uh, ataupun sudah -kan ke saya? Usul menilai hadis dari sanad sudah uh, usul uh, usul tu mana kaedah menilai hadis tu dah ada. Tapi adakah hadis telah dilakukan penilaian secara keseluruhan tak? Masih ada hadis yang belum dinilai ah uh, kesahihan dia. So berterusan. Ah Sahih Bukhari okey. Kitab-kitab yang glamour ni okey. Kutub Sitah okey. Tapi yang Ha, yang maksudnya kitab-kitab yang tak glamour ni. Macam Musana Abdul Razak, Musana Ibn Nabi Shaibah. Yang kitab-kitab yang kita jarang dengar, masih perlukan kepada penelitian. Kerana kerja ni kerja yang berterusan. Sangat susah. Sebab tengoklah nak nak apa ni nak nilai satu hadis ni kita nak jumpa riwayat Hamad bin Zaid ni kita kena buka mungkin 10 kitab baru jumpa kita tak tahu daripada kitab mana yang ada semua sekarang ni okeylah ada software tekan-tekan masuk -tekan, -tekan keluar kan dulu ulama kena selak satu-satu Cari satu-satu. Maka tiga riwayat yang yang kita jumpa ni, yang bercanggah dengan riwayat ni, tuan-tuan dapat bila mana saya jumpa. Dan saya jumpa, macam mana saya jumpa? Saya cari lama. Baru baru jumpa. Ha, maksud proses untuk menilai satu riwayat ni tu mengambil masa yang sangat panjang. Ha. Okey? Okey? Maka bila mana dia bercanggah dengan riwayat yang majoriti, riwayat orang yang lebih kuat ingatan pada dia, maka riwayat dia dia anggap syaz. Adakah dia bohong? Dia tak bohong. Dia si silap. Walaupun ingatan dia kuat. Maka kita boleh kata kalau Hamad bin Salamah ni, 90% hadis dia betul, maka hadis ni termasuk dalam 10% yang dia silap. Buktinya apa? Buktinya hadis ni bercanggah dengan riwayat perawi-perawi yang siqah yang lain. Boleh. Okey. Kita berhenti dulu. Lepas ni kita sambung yang kedua pula. Wallahu a'lam. wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim ala muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd ba Terima kasih kepada Ustaz Rasham selaku pengurusi Dan kita sambung balik uh, syarat yang kelima untuk menjadikan sesebuah hadis sebagai sahih pada muka surat yang ke-23 iaitu tidak terdapat illah ataupun kecacatan pada riwayat apakah yang dimaksudkan dengan illah illah ini kecacatan tersembunyi yang terdapat dalam riwayat yang terzahir setelah kita melakukan perbandingan riwayat ya baik ia merupakan perbahasan yang terlalu mendalam sehingga hanya pakar hadis saja yang dapat mengesan illah ini. Baik. Hadis yang ada illah yang zahirnya nampak macam zahir, tapi bila ada illah dia tak boleh jadi sahih. Dia akan jadi mu'al ataupun ma'lul cacat. Hadis ma'lul cacat adalah hadis yang terlalu dhaif. Sama macam hadis syadz dia adalah hadis yang terlalu dhaif. Kenapa dia terlalu dhaif? Hadis terlalu dhaif ialah hadis yang tidak boleh untuk di-repair lagi. Hadis yang tak boleh nak di-upgrade. Hadis daif ringan, daif biasa, boleh upgrade kalau ada sokongan. Hadis yang terlalu daif tidak boleh untuk di-upgrade statusnya. Kerana hadis yang terlalu daif ialah hadis yang telah dipastikan perawi melakukan kesilapan dalam riwayat. Maka kita tak boleh nak repair. Benda silap tak boleh repair. Benda silap tidak boleh menguatkan yang lain dan benda silap tidak boleh dikuatkan dengan benda lain. Silap adalah silap. Mesti di ditolak. Okey, baik. Bila ada illah maka hadis itu akan di di, di label sebagai ma'lul ataupun cacat. Tengok contoh tu. Contoh hadis ma'lul. Mudminul khamar ka wasan. Orang yang men, orang yang ketagihan arak sama seperti orang yang menyembah berhala. Hadis ini riwayat Suhail bin Abi Saleh. Namun berlaku kecelaruan dalam riwayat ini. Suhail bin Abi Saleh riwayatkan hadis ni tapi masa Suhail meriwayatkan hadis ni anak murid dia berbeza-beza ketika mana meriwayatkan daripada dia Muhammad bin Sulaiman al-Asbahani meriwayatkan daripada Suhail dari ayahnya dari Abu Hurairah daripada Nabi Sulaiman bin Bilal pula meriwayatkan daripada Suhail juga terdapat perbezaan dalam riwayat Sulaiman bin Bilal berikut perinciannya Ismail bin Abi Uwais meriwayatkan daripada saudaranya, daripada Sulaiman bin Bilal, dari Suhail, dari Muhammad bin Abdullah, daripada ayahnya, daripada Nabi. Ibn Abi Maryam pula meriwayatkan daripada Sulaiman bin Bilal, dari Suhail bin Muhammad bin Ubaidillah, dari ayahnya, daripada Nabi. Dia kalau kita baca hadis macam ni, kita takkan kita takkan dapat gambaran jelas. Saya tahu, bila contoh baca ni pun pening lah. Bila kita... Saya nak bagi ni lah, tips. Tips. Bila tuan-tuan baca saya punya nota dalam hadis, saya akan, kan biasa orang tanya saya hadis, saya akan buat takhrish kan? Bila saya buat nota-nota tu, tuan-tuan buat macam saya buat tadi. Iaitu buat pokok sana. Nah, buat dia punya senarai nama tu daripada atas ke bawah. Maksud nama Nabi paling atas, turun ke bawah, turun, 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 turun. Sana yang berikutnya pula, turun, turun, turun. Baru kita nampak di mana berlaku percanggahan. Okey? Baik. Riwayat yang pertama yang A tu Nabi Abu Hurairah bawah dia Abu Saleh bawah dia Suhail bawah dia Muhammad bin Sulaiman Ni sanad pertama. Sanat kedua B Sulaiman bin Bilal meriwayatkan daripada Suhail juga So Kat sini kita ambil Sulaiman Ibn Bilal Bawah Sulaiman bin Bilal ni anak murid dia berbeza pendapat Masa riwayat dengan dia Masa meriwayatkan daripada dia Iaitu Ismail bin Abi Wais Di bawah ni Ismail Meriwayatkan daripada Sulaiman bin Bilal sorry daripada saudaranya daripada Sulaiman bin Bilal daripada Suhail daripada Muhammad bin Abdullah daripada ayahnya Abihi daripada ayahnya daripada Nabi nampak beza tak? di mana bezanya? bezanya pada nama ni Muhammad bin Sulaiman riwayat daripada Abu Saleh daripada Abu Hurairah. Nampak zahir macam sahih ha? Kan? Kemudian kita ada sanad nombor tiga iaitu Ibn Abi Maryam. Meriwayatkan daripada Sulaiman bin Bilal daripada Suhail daripada Muhammad bin Ubaidillah tadi Muhammad bin Abdullah ni Muhammad bin Ubaidillah daripada ayahnya daripada Nabi so beza antara anak murid ni seorang dia letak Muhammad bin Abdullah seorang letak Muhammad bin Ubaidillah okey sekarang ni kita ada jumpa untuk hadis yang sama lafaz yang sama guru yang sama iaitu Suhail Suhail ni kita panggil dia Madar. Madar ni makna punca hadis. Hadis tu berputar pada dia. Anak murid dia yang bercanggah-canggah. Okey. Sekarang nak kata, dia kalau tadi macam perbahasan syaz, dia menyanggahi riwayat majoriti. Menyanggahi riwayat orang yang lebih kuat pada dia. So kita nak tengok, ini syaz ke illah. Sebab kalau syaz, kita kena cari riwayat yang paling kuat. Tapi sekarang ni tak ada. Hampir sama riwayat ni. Dia, dia sudut statusnya. Maka saya katakan di situ, ulama hadis semisal Bukhari dan Ibn Adi yang mengkaji kesemua jalur ini berpendapat bahawa jalur Muhammad bin Sulaiman Al-Asbahani maklul. Cacat. Riwayat ni, Muhammad bin Sulaiman ni, yang ni cacat. Yang betulnya, dua ni. Okey. Ini kerana beliau bersendirian meriwayatkan hadis ini daripada Abu Hurairah. Sulaiman bin Bilal yang lebih kuat ingatan dari beliau meriwayatkan dengan jalur yang berbeza. Ini bermakna Abu Hurairah tidak meriwayatkan hadis ini. Ini adalah kesilapan daripada Muhammad bin Sulaiman. Muhammad bin Sulaiman ni dah silap riwayat. Pasal apa dia silap? Dia silap sebab ulama dia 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 bandingkan dua-dua ni taklah dia ni lebih kuat banyak daripada dia ni. Lebih kurang aja sebenarnya. Tapi dia kata dia ni lebih ingat. Pasal siapa lebih ingat? Ni buktinya. Eh? Saya tak boleh tulis kat sini, ya? Eh? Eh? Saya tak tulis. Oh, saya tak tulis. Baik. Pasal siapa dia... Apa bukti dia silap? Bukti dia silap, ialah... Okey, tuan-tuan. Sekarang ni, saya nak bagi contoh lah. Tengok cara ulama' hadis fikir. Tuan-tuan jumpa dua sanat. Satu sanat glamour. Satu sanat ganjil. Bukan ganjil tu ganjil yang tadi tu. Syaz bukan. Dia kita jarang dengar nama perawi-perawi. Dua-dua sanat tu untuk hadis yang sama. Tuan-tuan nak pilih yang betul tu yang glamour ke yang kurang glamour? Hmm? Yang glamour lah kan? Sebab yang glamour tu biasa kan? Ulama hadis dia tak menyentuh. Ulama hadis dia tak akan pilih yang glamour. Bukti tu saya kata, bukti yang menunjukkan Muhammad bin Sulaiman tak ingat betul sehingga tersilap bila mana dia diikut ikut jalan yang glamour. Suhail biasa sangat riwayat daripada ayahnya. Dalam banyak hadis yang lain dia banyak riwayat daripada ayahnya. So biasa memang dikenali dia ni memang banyak riwayat daripada ayah. Ayah dia pula memang anak murid Abu Hurairah. So banyak riwayat daripada Abu Hurairah. Oleh kerana jalan ni jalan yang masyhur, orang yang tak berapa nak ingat, masa dia baca hadis dia tak ingat, dia akan kata mungkin kot jalan yang masyhur ni. Dia akan melalui jalan yang mudah. Sedangkan dia tak ingat. Berbeza dengan perawi ni, <coughs> Sulaiman bin Bilal, yang mana Sulaiman bin Bilal <coughs> meriwayatkan daripada Suhail Kali ini dia tak kata Suhail riwayat daripada ayahnya tapi dia sebut nama orang lain yang menjadi guru yang jarang-jarang didengari daripada Abu Suhail menunjukkan dia hafal betul. Menunjukkan dia hafal betul hadis ni sebab dia sebut nama yang rare. Ini menunjukkan dia ingat betul maka jalan yang rare inilah jalan yang yang betul jalan yang biasa ni ulama panggil sulukul jadah melalui jalan yang biasa dalam keadaan dia silap maka hadis tu cacat okey sedangkan perawi-perawi tu okey semua tapi nak buktikan dia cacat <coughs> ini salah satu kriteria banyak lagi kriteria yang lain nanti saya akan saya akan tunjuk contoh yang lain <coughs> ada hadis <coughs> Nabi SAW sebut dalam hadis tu Nabi kata Wailul lil aqabi minan nar. Celakalah tumit-tumit daripada api neraka. Kita cari riwayat yang lain, ada hadis yang dia pergi tambah lafaz. Asbirul wudu, sempurnakan wudu. Celakalah tumit-tumit daripada api neraka. Sebenarnya perkataan asbirul wudu, sempurnakan wudu itu bukan kalam Nabi, itu kalam Abu Hurairah. Hadis Nabi cuma yang ujung tu saja ada perawi tersilap dijadikan dua-dua tu kalam Nabi. Maka hadis yang menjadikan kedua-duanya kalam Nabi tu ca, cacat. Sebenarnya hanya kalam Nabi yang yang tu saja. Apa sih yang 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 kata celakalah tumit-tumit daripada api neraka maksudnya orang yang basuh ambil uduk tak kena tumit. Bila cukup lima syarat ni kredibiliti dia okey. Ingatan dia bagus. Sanat bersambung tidak ada ganjil, tidak ada penyakit, barulah hadis itu boleh dilabel sebagai sahih. So nak nak menilai hadis bila orang bagi kat kita satu hadis. Ustaz, apa status hadis ni? Saya akan cari hadis itu dalam kitab hadis. Orang bagi dalam bahasa Melayu, saya kena translate ke barang kalian teks yang yang mungkin ada dalam kitab hadis Saya kena cari satu-satu Kebarangkalian, terjemahan itu Ya yeah. Macam mana Ustaz nak tahu yang Muhammad bin Abdullah tu Aha. Dia betul? Tak, sekarang ni bukan kita bincang ni Kita bincang ni ha. Anak murid ni ya. Antara dia dengan dia ni Siapa yang riwayat betul? Dia kan? Apa bukti dia betul? Sebab dia menyebut nama Reh Tak, sebab dia tak guna jalan yang biasa. Orang yang tak ingat, dia akan guna riwayat yang biasa didengari. Suhail ni biasa ayah dia, dia, dia ambil daripada ayah dia biasanya. Ayah dia pun biasa ambil pada Abu Darah. So dia ikut jalan tu lah. Itu maksud jalan biasa. Tapi kalau satu orang, dia baca hadis dengan sanat yang ganjil, sanat yang yang jarang orang dengar, menunjukkan dia hafal betul. Sebab tu dia boleh sebut nama-nama yang pelik. Dah, kita bukan bincang pasal siqah tak siqah. Ni bincang mana satu jalan yang betul, mana satu jalan yang tak betul. Untuk hadis ni. Ha. Isu sahih tak sahih tu kemudian. Hadis ni orang pun. Tapi kita nak menentukan yang mana satu cacat, yang mana satu betul. Lepas kita menentukan jalan yang betul, baru kita pergi kepada step berikutnya, tengok rijal sanak dia pula. Perawi-perawi dia pula. Lepas tengok perawi okey, baru jadi sahih sebab ni sekarang ni bercanggah sekarang ni bercanggah satu hadis riwayat dia ber bercanggah cari jalan yang betul untuk hadis tu dulu cari jalan yang betul untuk hadis tu dulu lepas cari jalan yang betul baru kita nilai sanat dia maka saya kena cari katalah hadis tu ada dalam kitab hadis ada 30 sanad so saya kena semak seorang-seorang perawi satu sanat ada 10 perawi. 30 sanat, 300 hadis. 300 perawi. Saya kena cari seorang-seorang. Kredibilitinya macam mana, ingatannya macam mana, sanat bersambung atau tidak. Kena tengok dia punya matan macam mana. Tengok pula sanat, setiap sanat tu. Adakah semua sanat yang 30 tu betul? Mungkin satu sanat cacat. Maka yang cacat tolak tepi siap-siap. Nampak? Maka penilaian hadis bukan mudah. Ha? Sebab tu tak semua orang berani untuk menulis tentang penilaian hadis di Facebook. Tak semua orang berani menulis penilaian hadis secara terbuka di laman web. Pasal apa tak berani? Sebab dia dia risaulah, lagi kalau dia dia nilai hadis tak betul, orang lain akan kritik dia. Orang yang boleh menulis ni, maksudnya orang tu dia adalah keyakinan diri sikit. Mungkin kerana dia dia belajar, dia dilatih, ha, maka baru dia boleh buat penilaian hadis ni. Okey? Jadi tuan-tuan, inilah Uh, proses ulama hadis nak menilai hadis step by step yeah, step by step bila dah, dah dah apa ni dah pastikan semua syarat-syarat ni dipenuhi barulah boleh kita kata hadza hadisun sahih ini hadis yang sahih adakah semua hadis perlu untuk kita nilai sendiri tak perlu kadang-kadang ada hadis yang ulama silam telah nyatakan statusnya Kadang-kadang hadis yang ulama dah, dah, nyatakan statusnya. So kita boleh taklid lah. Contoh macam hadis tu ada dalam Bukhari. Tak payah nak pergi check lagi. Hadis tu ada 30 sanad. Terlalu glamour hadis tu. Tengok-tengok dalam Bukhari. It's clear lah. Hadis sahih lah. Adalah Muslim. Sahih lah. Tapi kalau hadis tu ada dalam sahih Ibn Hibban, sahih tak? Belum tentu. Hadis sahih, kitab hadis sahih, yang betul-betul diiktiraf sahih. Cuma dua saja. Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Selain daripada Sahih Bukhari dan Sahih Muslim, Sahih Ibn Hibban, Sahih Ibn Khuzaimah, Sahih Ibn As-Sakan, kesemua ini belum tentu sahih. Ibn Hibban menganggap ia sahih. Tetapi, ulama yang datang kemudian mengkritik pandangan Ibn Hibban. Okey? Kenapa orang kritik pandangan Ibn Hibban? Saya sebut tadi, perawi ada berapa jenis? Tiga jenis. Perawi yang diterima, sahih dan hasan. Perawi yang ditolak, perawi da'if. Perawi yang tidak dikenali. Ini pun ditolak. So, dua kategori ditolak, satu kategori di... Dua kategori diterima. Ha? Iaitu hasan dan sahih. Baik. Tapi Ibn Hibban, dia ada pandangan berbeza. Daripada majoriti ulama' hadis. Ibn Hibban dia kata, mana-mana perawi yang tidak dikenali. Selagi mana kita tak tahu ada ulama mengkritik dia maka kita anggap dia perawi yang baik maka hadisnya sahih kerana kata Ibn Hibban asal seorang muslim itu akhlaknya baik maka tak boleh nak kata dia jahat tak boleh nak kata hadisnya tertolak selagi mana kita tak kenal dia selagi mana tak kenal selagi mana tak tahu ada orang kritik dia maka dia okey pandangan Ibnu Hibban telah dikritik oleh ramai ulama-ulama hadis menyebabkan sahih Ibnu Hibban tidaklah diangkat menjadi sekitab yang kesemuanya sahih. Sebab tu bila kita tengok Ibnu Hibban kata sahih, hati-hati. Kerana Ibnu Hibban ni syarat sahih dia longgar. Ha, syarat sahih dia longgar. Wallahu alam. Okey? Ada soalan? Sebelum kita nak pergi kepada tajuk berikutnya Tuan-tuan tengok dekat nota tu nanti Tuan-tuan boleh baca sendiri Metodologi sah sahabat dalam menilai teks hadis Ini yang diletakkan oleh para sahabat sebagai batu asas ha, Ini yang diletakkan oleh para sahabat sebagai batu asas Yang menjadi uh, panduan kepada ulama' hadis yang datang kemudian ha, Walaupun uh, golongan orientalist Mengkritik kita kononnya kita ni hanya tengok sanat Tapi sebenarnya ini bukti sahabat tidak tidak hanya me, me, melihat sanad mereka juga melihat matan melihat teks ha tengok contoh antaranya mereka menggunakan al-Quran sebagai parameter untuk menilai kes, kesahihan sesebuah riwayat iaitu muka surat 26 waladuz zina syarrus syar ah. Abu Hurairah meriwayatkan hadis anak zina lebih teruk daripada ayah dan ibunya yang berzina lebih jahat daripada ayah dan ibunya yang berzina. Hadis ini dilaporkan kepada Aisyah radhiyallahu anha. Kemudian Aisyah bila dengar hadis ini dia terus kritik Imam Bukhari. Ah ya Abu Hurairah. Dia terus kritik Abu Hurairah. Dia kata, "Rahimallahu Aba Hurairah. Moga Allah merahmati Abu Hurairah. Asa'a sam'an." Dia tersilap dengar hadis ini. Dia kata, "Falam yakunil hadis 'ala hada." Hadis ini tidak seperti itu. Inna ma kana rajulun minal munafiqin yu'zi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya ada seorang lelaki daripada kalangan orang munafik suka menyakiti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala man yu'dhiruni min fulan? Man ya'dhiruni min fulan? Siapa yang boleh untuk menjadikan aku ni terlepas daripada penyeksaan yang orang ni buat? Budak tu disuka baling batu kat Nabi. Budak ni dia suka baling batu kat Nabi. Jadi Nabi pun tanya lah siapa yang boleh tolong sikit, jauhkan sikit budak daripada aku. Dia ni suka menyakiti aku. Qila ya Rasulullah, dikatakan ya Rasulullah, innahu ma'ama bihi waladuz zina. Dia kata ya Rasulullah, dia tu bukan hanya sekadar suka menyakiti engkau, dia nak zina. Maka Nabi pun kata, faqala sallallahu alaihi wasallam, huwa syarru thalathah. Dia lebih teruk daripada mak dan ayahnya yang berzina. Bukan bermakna anak zina ni lebih teruk pada mak dan ayah dia. Kita bukan kadang baca hadis macam tu. Kesian ke <tuk> anak zina? Anak zina tak salah apa. Kan? Yang salah mak dan ayah dia saja. Itu pun kalau mak dan ayah dia dah, dah bertaubat, mak dan ayah dia pun terlepas daripada dosa tu. Tapi hadis ini dibaca dengan ringkas sehingga orang salah faham. Jadi Aisyah, dia kritik Abu Hurairah yang membaca hadis ni terlalu ringkas. Dan Aisyah kata, moga Allah merahmati Abu Hurairah. Dia tersilap dengar hadis ni. Kemudian Aisyah menggunakan Quran. Aisyah menggunakan Quran. Wallahu ta'ala yaqul, Allah ta'ala berkata, Wala taziru wa ziratun wizra ukhra. Orang yang berdosa tidak akan menanggung dosa orang lain. Orang berdosa, dia berdosa, dia tanggung dosa dia saja. Dia tak tanggung dosa orang lain. Maka Aisyah menggunakan Quran untuk mengkritik riwayat Abu Hurairah yang mengatakan anak zina lebih teruk daripada Ayah dan ibunya yang berzina. Tak ada pasal-pasal pula. Ayah dengan ibu berzina, anak pula kena tanggung. Jadi kenapa Nabi, bila Nabi tahu dia tu anak zina, Nabi kata dia lebih teruk pada mak dengan ayah dia, kerana mak dengan ayah yang berzina tidak kafir. Ha, mak dengan ayah yang berzina tidak kafir dengan zina. Dia dosa besar tapi tak kafir. Orang yang menyakiti Nabi, baling batu kat Nabi, zalimi Nabi, kafir. Jadi, Nabi kata Mak dan ayah dia betul berzina Dosa besar Tapi dia ni Walaupun dia tak berzina Dia lebih teruk daripada mak dan ayah dia Sebab dia menyakiti Rasul Yang mana menyakiti Rasul kafir Nampak? Maka dalam riwayat ni Nampak riwayat Abu Hurairah ni Tersilap Kerana meriwayatkan terlalu ringkas ada juga sahabat yang menggunakan parameter hadis lain untuk menilai hadis yang sampai kepada mereka. Contohnya macam ada hadis Abu Hurairah, dia baca hadis ini di depan sahabat-sahabat yang lain. Abu Hurairah kata, "Man tabi'a janazah falahu qirat." Sesiapa yang mengikut jenazah sampai ke kubur, maka dia akan dapat pahala satu qirat. Pahala satu qirat ni mana pahala sebesar bukit Uhud. Ibnu Umar dengar hadis ni dia kata laqad aktsara alaina Abu Hurairah kata, Eh Abu Hurairah ni banyak sangat baca hadis ni silap ni. Eh. Maka dia terus pergi jumpa dengan Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha. Dia terus jumpa Aisyah. Dia kata Abu Hurairah ni baca hadis tengok. Baca hadis pun banyak sangat ni salah. Aisyah kata betul memang Nabi SAW huraikan benda ni memang Nabi kata siapa yang ikut jenazah akan dapat pahala satu qirat siapa yang salat jenazah dapat satu qirat siapa ikut jenazah sampai ke kubur dapat satu lagi qirat Aisyah kata memang betul hadis ni daripada Nabi Ibn Umar kata laqad farratna qararit kathira kalau begitu kita telah terlepas banyak pahala yang berbesar bukit Uhud maksudnya terus dia terima hadis tu setelah dia bandingkan dengan riwayat Aisyah pula. Uh, dibandingkan pula dengan riwayat Aisyah. Ulama-ulama huh? hadis menggunakan menggunakan metodologi ini, menggunakan parameter ini untuk menilai hadis-hadis yang datang kepada mereka. Sebagai contoh, hadis daripada Ibnu Abbas yang mengatakan Nabi kahwin dengan Maimunah waktu dia berihram. Ada hadis yang mana Abdullah bin Abbas riwayat Abdullah bin Abbas kata Nabi kahwin dengan Maimunah waktu Nabi berihram. Ulama hadis menolak riwayat ni. Imam Ahmad mendaifkan riwayat ni. Walaupun dia memang datang daripada Ibnu Abbas, tapi riwayat ni dikritik oleh ulama hadis. Semisal Imam Ahmad, semisal Qadhi Iyad, semisal Ibnu Hazm Al-Andalusi, semisal Sa'id bin Musayyib, tabi'in. Kenapa mereka kritik? kerana mereka membandingkan riwayat Ibnu Abbas dengan riwayat Maimunah sendiri. Sebab Ibnu Abbas riwayat tentang Maimunah, Maimunah pun riwayat benda yang lebih kurang sama tapi bercanggah dengan apa yang disebutkan oleh Ibnu Abbas. Maimunah kata tazawwajani Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa halal wa nahnu halal. Uh, Nabi menikahi aku dalam keadaan dia kami halal bukan berihram. Kau orang berihram tak boleh kahwin. Ulama hadis cari pula riwayat yang lain iaitu daripada Abu Rafi'. Abu Rafi' merupakan orang yang menjadi wakil Nabi untuk pinang Maimunah. Abu Rafi' ni orang yang pinang Maimunah untuk Nabi. Dia pun kata masa Nabi hantar aku jadi wakil untuk peminangan, Nabi dah terlepas daripada ihram. Nabi bukan lagi berada dalam keadaan ihram. Maka riwayat Ibnu Abbas itu di dikritik oleh para ulama hadis. Pasal apa? Pasal bercanggah dengan riwayat sahibul qisah riwayat orang yang punya kisah. Nampak? Ada di kalangan sahabat yang gunakan riwayat yang dia tahu untuk kritik riwayat sahabat yang lain. Contohnya Jabir di riwayat innamal ma'u minal ma'. Air ini daripada air. Maksudnya tuan-tuan tahu air daripada air maksud. Air daripada air. Innamal ma'u minal ma'. Sesungguhnya air daripada air maksudnya had, masuk hadis ni hadis Jabir Nabi SAW bersabda wajib mandi bila mana terkeluar air mani hmm. wajib mandi bila air mani keluar maksudnya kalau air mani tak keluar ha? Huh, tak wajib mandilah kalau ikut hadis ni hadis ni disampaikan ke, kepada Aisyah bila Aisyah dengar hadis ni Jabir baca, Aisyah punya marah. Dia kata, Jabir alam bi Rasulillah minni. Adakah Jabir lebih tahu tentang Rasul banding aku? Aku isteri dia. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kata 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 Aisyah, "Idza qama baina shu'abiha al-arba' thumma jahadaha faqad wajaba al ghusul." Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seorang lelaki telah berdiri di hadapan sendi yang empat dan bersungguh maka telah wajiblah mandi faham ke? tuan-tuan macam confused suci sangat ni kan? Ha. bila mana seorang suami telah telah berada di hadapan sendi yang empat ha, sendi yang empat ni kaki lah tulang uh, sendi peha sendi lutut dua-dua Dah, ber, dah berada di depan tu dah Lepas tu bersungguh Bersungguh ni maksudnya Berusaha lah Cuma ha, Tak habis Tengah bersungguh-bersungguh Bunyi telefon <laughs> Wajib mandi Aisyah kata Aisyah kata aku macam tu dengan Nabi ha, Aku macam tu dengan Nabi Takkan Jabir lebih tahu tentang Nabi Maka riwayat sebenarnya Riwayat Jabir tu sahih Cuma dikritik oleh Aisyah kerana riwayat itu telah dibatalkan. Dulu zaman awal Islam betul. Kalau tidak tidak keluar air tak wajib mandi. Tapi selepas dari itu Nabi batalkan hukum itu. Dan mereka juga menggunakan akal yang waras untuk menilai hadis. Mereka menggunakan akal untuk menilai hadis. Contohnya macam ada satu riwayat Abu Hurairah riwayat dia daripada Nabi Al-wudu mimma masatinnar. Wajib mengambil wudu bila mana makan makanan yang dimasak, yang disentuh api. Hadis ni sahih. Wajib mengambil wuduk semula bila makan makanan yang dimasak. Kemudian Abdullah bin Abbas didengar daripada Abu Hurairah. Abu Hurairah ni tua. Ibnu Abbas ni muda. Dia dengar hadis Abu Hurairah. Lepas tu dia kata, "Ya Abu Hurairah, wahai Abu Hurairah, ana tawaddau minal hamim." Bukankah kita boleh mengambil wuduk dengan air suam? Maksudnya apa? Digunakan lah. Abu Hurairah kata daripada Nabi, makan benda yang dimasak, batal wuduk. Makan benda yang dimasak, batal wuduk. Ibu Nak Abah pula kata, okey, makan benda yang dimasak, batal wuduk. Tapi bukankah kita boleh ambil wuduk dengan air yang telah dimasak? Air itu sendiri dah dikenakan api. Boleh tak ambil air tu untuk angkat hadas? Boleh. Macam tak logik ya hadis ni. Makan tak, makan batal wuduk. Ambil, ambil wuduk, sah. Air yang sama bila kita minum, tuan-tuan minum air kopi, batal wuduk. Tapi air, air yang sama, belum tambah kopi, air panas tu, air suam tu, kita ambil wuduk, sah wuduk. Walaupun dah disentuh, tapi... Apa kata Abu Hurairah? Ya ibn akhi, idza sami'ta hadisan min Rasulillah SAW, alaihi wasallam fala tadrib lahu masalah. Wahai anak kepada saudaraku, bila kau dengar hadis daripada Nabi, jangan duk banding-banding. Jangan duk banding-banding. Tapi Ibn Abbas menggunakan akal untuk menilai kesahihan riwayat. Cumanya akal di, mesti digunakan di tempat yang akal mampu berfungsi. Cumanya hadis Abu Hurairah tu betul tetapi telah dimansuhkan. Kerana Jabir kata, perkara yang terakhir daripada Nabi, ialah meninggalkan wudu, walaupun makan benda yang disentuh api. So, kalau kita makan benda yang masak, tidak batal wudu. Sebab tu tuan-tuan nampak confused tadi. Bila saya kata minum kopi, batal wudu. Sebab selama ni, selama ni belajar lain kan? Ha. Itu awal Islam. Awal-awal, ha, kemudian Nabi batalkan dengan hadis Jabir. Ha, Jabir riwayat dia kata akhirul amrain an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tarkul wudu mimma masjidin nar. Tarkal wudu mimma masjidin nar. Perkara yang akhir yang aku dapat daripada Nabi ialah Nabi meninggalkan wudu. Nabi tak ambil wudu semula walaupun makan benda yang disentuh api. Kecuali makan daging unta. Makan daging unta ulama masih berbeza pendapat. Ada yang kata batal, ada yang kata tak batal. Mazhab Syafi'i kata tak batal dengan hadis tadi. Tapi mazhab Hanbali kata batal. Saya pegang pada pendapat makan daging unta membatalkan uduk. kerana ada hadis khususlah masalah tu. So kalau pergi Mekah tu, kadang-kadang dia orang makan kapsah hashi kan. Kapsah hashi anak unta tu. So lepas makan tu jangan lupa ambil uduk semula. Kerana ada hadis yang suruh mengambil uduk semula. Makan daging unta batal uduk. Okey, pasal apa Ustaz batal uduk? Wallahu a'lam. Benda ni Nabi suruh. Benda ni kadang-kadang melangkaui Uh, rational akal kan yang kentut tu punggung tapi yang kena basuh muka jadi muka pun stres apa salah aku pula bukan aku yang bonar kan punggung tak kena basuh sikit pun lepas kentut kan betul eh? Kan? kau nak ikut akal lah dia melangkaui rational ada benda-benda yang Tuhan suruh kita buat semata-mata nak tengok kita ni hamba boleh buat ke tak macam mana yang dia suruh kita ambil uduk lima kali Ambil wuduk 5 kali, 5 layer punya wuduk. Kentut sekali je. Bukan boleh buat macam PlayStation. Mati sekali ada nyawa 4 lagi. Kita ambil wuduk 5 kali, kentut sekali. Okey ada 4 lagi. spare Tak. Ambil 5 kali, kentut sekali habis semua. Kena ambil semula wuduk. Ini melangkaui rasional akal. Baik. Kita masuk kepada soal jawab hadis. Yang ni soalan-soalan yang biasa orang tanya saya dan orang awam sentiasa tanya. Dia kata adakah hadis daif tidak boleh disamakan dengan hadis palsu? Ni soalan yang paling lemah. Tuan-tuan, bila tuan-tuan dengar soalan macam ni, tuan-tuan kena ingat orang yang bertanya ni memang tak ada ilmu hadis. Sebab tu orang marah kat saya. Dia kata pemalsu hadis daif, PhD hadis, pemalsu hadis daif. Kita pun heran. Macam mana orang boleh kata kita menyamatarafkan hadis palsu dengan hadis dhaif? Soalan tu pun salah. Bolehkah kita sama tarafkan? Boleh. Soalan tu sendiri salah, tak ada jawab. Kerana hadis palsu adalah sebahagian daripada hadis dhaif. Hadis dhaif tu ada banyak kategori. Hadis palsu sebahagian daripada kategori hadis dhaif. Okey? So mana tadi pensel? Hadis daif yang paling yang paling teruk. Baudu Paling Palsu Paling kategori paling teruk. Paling atas dalam daif. Nombor dua yang paling teruk bawah sikit. Matruk. Matruk ni apa dia? Hadis yang ditinggalkan. Aku masuk ditinggalkan. Perawi salah seorang daripada perawi hadis tu salah seorang daripada perawi hadis tu ditangkap berbohong dalam urusan dunia tetapi tidak ada bukti lagi dia berbohong dalam hadis. Yang ni memang dia berbohong dalam hadis ditangkap dengan bukti So kita kata palsu. Matruk, perawi yang mana dia dalam urusan dunia ditangkap bohong. Tapi dalam hadis belum belum ada bukti. Contoh, orang telefon kita, hang kat mana? On the way. Padahal on the way nak pergi bilik air. So kalau kita riwayat hadis, hadis kita kat sinilah. Ha, Mujo kita bukan perawi hadis lah. Dua-dua ni tak boleh pakai. Bawah sikit. Teruknya. Ma'lul yang tadi, tadi kita bincang ataupun syaz. Yang keempat paling teruk mungkar. Kemudian baru pergi dalam ma'lul ni ada banyak eh. Ma'lul ni ada banyak, ada mutarib. Ah ha, ini nanti kita bincang kemudian lah. Sebab ini kena satu sem satu semester nak belajar. <laughs> Memang tak akan cukup lah. Cuma saya nak bagi gambaran umum saja overview. Ada mutarib, ada maklub, ada musahaf, ada muharraf banyak lagi yang tersilap dalam riwayat Maklum ni tertukar tuan-tuan biasa dengar hadis nabi kata bila kamu nak turun sujud jangan turun macam unta turun hendaklah dia turun mana dulu nak turun lutut dulu ke nak turun tangan dulu ada riwayat turun tangan dulu ada riwayat turun kaki dulu uh, lutut dulu so Orang yang kata turun lutut dulu, dia kata riwayat yang turun tangan dulu tu terbalik. Riwayat tu terbalik. Maksudnya perawi riwayat terbalik. Patutnya turun kaki dulu. Lutut dulu. Tapi dia sebut dulu turun tangan dulu. Yang ambil turun tangan dulu, dia kata yang turun lutut dulu tu, terbalik. Tu maksud makhluk. Dia ter, tertukar, terbalik. Macam ada hadis dalam sahih Muslim. Tapi hadis tu hadis hujung. Yang mana Nabi SAW kata tujuh golongan yang dapat naungan di hari kiamat. Naungan Tuhan di hari kiamat. Yang palinglah Nabi kata, "Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama ta yamino ma anfaqa Seorang so, lelaki yang bersedekah dan dia sembunyikan pemberian sedekah dia sehingga tangan kanan dia tak tahu apa yang tangan kiri dia bagi. Terbalik. Patutnya tangan kiri tak tahu apa yang tangan kanan bagi. Terbalik. Dia ter tertukar tu masuk makhluk. Uh, itu masuk makhluk. Okey. Ini kategori hadis yang teruk. Ini tiga ni terlalu dhaif. Ha, termasuklah ni, terlalu dhaif. Yang ni palsu. Okey. Tapi dalam dalam hadis ada satu kategori hadis yang dipanggil sebagai dhaif ringan. Dhaif ringan. Dhaif ringan ni nanti kita huraikan kemudian. Cumanya, tuan-tuan kena -tuan ingat yang tu mudu' matruk ma'lul munkar dan juga batil batil sebenarnya di sini batil dengan palsu kata Abu Hatim sama palsu okey apa maksud hadis munkar kalau matruk tadi perawi dia tu bohong dalam urusan dunia kalau munkar ulama beza pendapat ada yang kata perawi hadis munkar adalah perawi yang biasa buat dosa besar. Perawi itu berdosa besar. Tinggal solat, maka hadis jadi mungkar. Itu tafsiran pertama. Tafsiran kedua, hadis mungkar. Ialah hadis yang mana perawi dia daif. Riwayat bercanggah dengan riwayat perawi yang okey. Kita ingat syah, tadi kita belajar syah. Syah apa dia? Perawi yang okey, riwayat benda yang bercanggah dengan perawi yang lebih okey daripada dia. Tusyat. Tapi kalau dia tudaif, riwayat benda yang mencanggahi orang yang lebih okey daripada dia, dia tu lah. Hadis tu mungkar. Apa contoh hadis mungkar? Kita biasa dengar hadis yang Nabi kata, kononnya Nabi kata, "Wah wah syahrun awwaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu intaqum minan nar." Bulan puasa itu awalnya rahmat pertengahannya keampunan akhirnya pembebasan daripada api neraka biasa dengar apa status hadis tu mungkar kenapa dia mungkar kerana perawi hadis itu daif dan dia meriwayatkan sesuatu yang bercanggah dengan perawi hadis sahih yang mana perawi hadis sahih kata bulan Ramadan keseluruhannya rahmat keseluruhannya pengampunan keseluruhannya pembebasan daripada api neraka Tiba-tiba ada perawi da'if, riwayat, bahagi tiga. Maka hadis itu mungkar. So kita kena ingat tuan-tuan. Eh? Bila orang sebut hadis mungkar, bukan bermaksud mungkar tu maksiat. Uh, mungkar bukan bermaksud maksiat dalam hadis. Dalam istilah hadis, mungkar ialah perawi uh, hadis yang perawinya telah melakukan kesilapan dalam riwayat. Itu maksud hadis mungkar ataupun hadis yang tidak dikenali oleh ulama hadis dari mana daripada mana asal puncanya. Saya nak tunjuk kepada tuan-tuan satu benda yang yang menyebabkan tuan-tuan akan tak lupakan saya lepas ni. Dia syok orang belajar hadis ni Dia lama sikit tak? Oh, ha, ni pendek sangat Tapi tak apa, -apa. Ada alasan nak tahu ni Anda tengok, tengok ni. Ni daripada kitab Mizan al-I'tidal. Kitab ni nama dia Mizan al-I'tidal yang ditulis oleh Az-Zahabi. Ulama hadis. Az-Zahabi, Al bukan Al-Wahabi. Az-Zahabi. Al eh? Sebab betul, betul. Baik. Az-Zahabi ni dia anak murid kepada ibn taymiyah dan dia bermazhab syafi'i. Orang mengaji hadis, memang kena pakai kitab Az-Zahabi. Kalau tolak Az-Zahabi, separuh ilmu hadis akan hilang. Dia tulis satu kitab nama dia Mizan Al-Iqtidal. menilai perawi-perawi hadis. Okey. Kita pergi kepada ada satu seorang perawi nama dia Muhammad. Ni 7532 ni. Perawi yang ke 7532 daripada kitab ni. So ramai lah. Dia, dia, dia hurai satu-satu. Dia kata Muhammad bin Abi Zu'aizah. Nama perawi ni Muhammad bin Abi Zu'aizah. Dia meriwayatkan daripada Atha' dan Nafi'. Anak muridnya nama Muhammad bin Isa ibn Sumaik sahaja. Anak murid ni seorang je. Ya? Kata Abu Hatim, Abu Hatim ni Abu Hatim Ar-Razi. Dia kata mungkarul hadis jiddan. Perawi hadis mungkar. Perawi hadis yang sangat-sangat mungkar. Wa kaza Bukhari. Begitulah yang disebut juga oleh Imam Bukhari. Bukhari pun kata dia mungkarul hadis. Kata Abu Hatim lagi, la yushtaghalu bihi. Tidak dilayan hadisnya. Maksudnya hadisnya terlalu dhaif, tak boleh pakai. Wa qila kana min ahli Azri'at. Dia merupakan orang Azri'at. Satu bandar namanya Azri'at. Wa min kirihi Di antara hadis-hadisnya yang mungkar, Ha, kita tengok yang bawah ni. Hisham bin Ammar. Meriwayatkan daripada Ibn Sumaid. Daripada Muhammad bin Abi Zu'aizi'ah. Ha, Muhammad bin Abi Zu'aizi'ah. Ini ya perawi yang kita nak bincang. Daripada Amru bin Shu'aib. Daripada ayahnya. Daripada datuknya Abdullah. Daripada Nabi SAW. Yang mana Nabi SAW ber, berkata bila mana nak makan, bila mana makanan dihampirkan kepadanya. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Ini doa apa? Okay. Apa status dia? Status dia apa? Tentang jangan takut bongkar. Mungkar, dia mungkar Kerana dia seorang je riwayat Namanya Muhammad bin Abi Zu'ayzi'ah Siapa yang kata dia perawi hadis mungkar Bukan Ruzaini kata, Bukhari kata, Abu Hatim kata Dan Zahabi Verify betul Dia adalah perawi hadis mungkar Ini di antara hadis yang mungkar yang dia riwayatkan Orang mengaji hadis Dia tahu hadis ni mungkar Berani kan tak berani je sebut pada masyarakat. Sebab apa? Dekat sekolah-sekolah tadika, duk baca hadis ni. Duk baca doa ni. Allahumma barik lana kan. Hadis ni mungkar. Tidak sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak cukup dengan tu. Kita tengok pula ulama hadis yang kedua kata apa? Ni kita al-kamil fi du'afa'ir rijal juga Menceritakan tentang perawi-perawi <Coughs> Tengok Apa kata dia Ini kata uh, Ibn Adi dalam Al-Kamil Dia bawa riwayat ni Riwayat yang kata Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar ni Dia bawa ha? Dia bawa riwayat ni Lepas tu di hujung dia kata apa Dia kata Qala Sheikh Penulis kata Ibn Abi Zu'ayzi'ah ini mempunyai hadis yang selain daripada apa yang telah aku sebut. Tetapi sedikit hadisnya. Aku tidak mengetahui ada orang lain yang meriwayatkan hadis darinya kecuali Ibn Sumaid. <tuh> Alhamdulillah. Tetapi Ibn, Su Ibn Sumay tidak tidak menjadi masalah. La ba'asabihi. Dia okey. Ibn Sumaid. <tuh> Wa Ibn Abi Zu'ayzi'ah ada pun gurunya Ibn Abi Zu'aizi'ah Ammatu ma yarwihi Kesemua hadis yang dia riwayatkan Aman ra rawau ma la yutaba'u alaih Semuanya tidak ada penyokong Dia seorang-seorang riwayat Maka sebab tu mak kata dia riwayat benda yang tak dikenali Dia seorang je bawa Anak murid adalah seorang Kalau dia tu ramai anak murid Mungkin dia tu glamour dan hebat Ni anak murid seorang Lepas tu dia bawa riwayat orang tak kenal jadi tuan-tuan, tuan-tuan letakkan diri saya diri tuan-tuan dekat put yourself in my shoes. Kita dah baca benda ni. Ada orang kadang-kadang dia baca dia kata tak alek lah tak apalah. Tapi ada orang tak, dia rasa macam benda ni kalau saya tak bagi tahu benda masyarakat saya bersalah. Kerana ilmu ni, satu ilmu yang masyarakat kena tahu sebab amalan ni berleluasa. Dan dikatakan ia sebagai sunnah. Maka saya pun katalah, hadis doa no makan yang masyhur itu sebenarnya hadisnya adalah mungkar. Adalah orang marah kat saya. Tengok tuan-tuan, geng-geng muda ni. Ustaz-ustaz aliran muda ni. Baca doa apa mungkar. Dia dah ingat mungkar tu apa? Dia ingat mungkar tu amar makruf nahi mungkar. Dia ingat mungkar tu maksiat. Tak, bukan maksiat. Mungkar tu maksud hadis tu tak betul. Ia bukan daripada Nabi SAW. Tapi itulah biasa orang Melayu ni tak baca yang saya tulis panjang-panjang tu dia baca kesimpulannya. Dia baca yang ujung sekali kesimpulan. Saya hurai panjang-panjang. Bukhari kata apa, Abu Hatim kata apa. Dia kata yang tu aku tak mau tahu. Yang aku nak tahu bawah sekali. Bawah sekali kesimpulannya hadis ini mungkar. Maka diingat ingat saya yang nilai hadis tu. Sebenarnya tak. Bukhari yang nilai. Zahabi yang nilai. Abu Hatim yang nilai. Maka sebab tu, kalau kita mencari kebenaran, kita akan terima lah. Kalau kita nak. Ada orang dia tak mau terima. Ah, peduli apa? Aku dah amal benda ni lama dah. Tapi ada bezalah orang yang belajar dengan orang yang tak belajar. Dan ada juga beza orang yang dah belajar berubah dan orang yang belajar masih stagnan. Maka saya katakan sunnahnya bila nak makan baca bismillah. Bismillah makan. Boleh ke baca doa Ustaz? Nak baca doa ni bacalah doa apa-apa pun. Jangan kata dia daripada Nabi sudah. Jangan kata ia sunnah sudah. Kerana doa ni pun bagus juga. Tapi doa ni bukan untuk makan saja. Doa ni bukan untuk makan saja. Doa ni boleh untuk makan, boleh untuk bila dapat hadiah. Orang bagi hadiah kat dia. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina Ya Allah berkatilah kami apa yang kau rezekikan kepada kami dan jauhkanlah kami daripada azab neraka. Kan doa bagus tu. Tapi bila kita baca doa tu, masa dapat hadiah, orang macam, "Lah pun Ustaz." So kita kena ubah lah. Kita kena buat perubahan. Ha? Kita kena berani. Ada orang dia berani, saya berani terlebih. Lepas saya sebut pada masyarakat. Walaupun orang penin kan? Tapi saya sebut. Kerana kita dalam dunia ni, kita tak nak apa melainkan kita rasa biarlah aku menjadi ejen kepada perubahan masyarakat yang mana mereka boleh berubah daripada sesuatu yang tidak baik kepada yang baik. Ada orang kadang-kadang nak jaga reputasi dia. Orang mengaji agama ni tu ramai. Tapi bukan semua berani nak tegur masyarakat. Kan dia, dia fikir apa? Dia kata masyarakatlah sumber pendapatanku. Kalau aku tegur sekejap lagi, dia orang tak panggil aku ceramah dah. Bukan semua, tapi ada. Maka mudah-mudahan kita tak macam lah. Mudah-mudahan ustaz kita yang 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 akhir-akhir ini tidak begitu. Dia menjadikan sunnah itu nombor satu. Penilaian ulama hadis itu nombor dua. Dia ajar mana yang sunnah adalah sunnah. Yang mana yang bukan sunnah, bukan sunnah. Walaupun dibuat oleh masyarakat. Eh? Baik. Apa beza hadis da'if berat dan da'if ringan? Hadis dhaif berat dan dhaif ringan ni tadi dhaif berat yang saya yang saya hurai tadi. Yang saya hurai tadi hadis dhaif berat. Dhaif ringan ni apa dia? Dhaif ringan ni dia ada dua. Ya. dhaif ringan ni dia ada dua eh. Sorry tiga. Tadi saya sebut perawi yang dhaif 50-50 yang tu daif ringan bila orang kata hadis daif antara maksud hadis daif ialah perawinya tidak kukuh ingatan 50-50 50%, -50. 50 hadis betul 50% hadis tak betul menunjukkan ingatannya tak kukuh maka hadisnya daif ringan ataupun perawi itu tak dikenali Oh, sepatutnya kena isi dulu borang tu. Saya lupa nak suruh tuan-tuan isi dulu. Sepatutnya tuan-tuan isi dulu borang tu. Lepas dengar ceramah pada saya, tuan-tuan cek balik. Betul ke tak? Kita nak tahu ilmu kita sebelum datang kursus dengan selepas datang kursus. Kita okay, tak apalah. Yang penting tuan-tuan uh, dapat sesuatu daripada daripada kursus ni pun kira okey lah lah. Okey. Hadis da'if ringan ni ada tiga. Pertama, perawi yang ingatannya tidak begitu kukuh. Yang kedua, perawi yang tak dikenali perawi yang tidak dikenali. Orang tak kenal dia siapa. Maka juga da'if ringan. Dan satu lagi hadis yang sanat dia terputus. Ini saja hadis yang da'if ringan. Selain daripada tu dia da'if berat atau palsu. Okey. Hadis da'if ringan ni, kalau sanat terputus, dia ada banyak nama. Tuan-tuan tengok. Muka surat yang berikutnya. Sorry, saya, saya tengok dulu. Buka surat apa? Okey, muka surat 51. Mengapa ulama hadis membezakan istilah hadis daif? Muka surat 51. Dulu masa saya belajar samalah macam Ustaz Roshan pun. Semua orang belajar syariah ni Mesti ambil subjek ulumul hadis Science of hadis Benda ni lah yang kami belajar Tapi mendalam lagi lah sebab satu semester eh? Jadi kami belajar benda ni Tuan-tuan Hadis yang boleh dipakai ni dua je istilah Apa dia? Sahih Hasan eh? Selain daripada tu Semuanya tak boleh Pakai Apa tadi? Mauduk Matruk Mungkar Ma'lul batil, musahaf, mu'al, uh, muttarib, mursal, mungkatek, mu'adhal. Semua istilah-istilah hadis yang susah-susah ni, semua untuk hadis yang ta'if. Masa tu saya stres. Saya kata apa yang susah-susah buah nama banyak-banyak. Ta'if -banyak. je pun. Buah ta'if sudah lah. Sebab setiap istilah ada makna yang khusus. Hadis bila kata hadis mursal tak sama maknanya dengan hadis munqati'. Bila kata hadis muzdal tak sama maknanya dengan hadis muallaq. Kalau hadis tu ma'lul tak sama maknanya macam hadis maudhu'. Yang banyak istilah ni untuk hadis daif, sedangkan semua tak boleh pakai. Kalau dia tak boleh pakai, letaklah satu bakul, pasal apa nak bagi letak bakul yang berbeza? Kerana zaman dulu ulama juga telah mengamalkan recycle bin nak buang kena tengok juga tempat dia plastik-plastik punya tempat ketah-ketah punya tempat mereka tak letak hadis daif dalam satu bakul pasal apa? pertama, tengok tu, muka surat 52 adil dalam penilaian hadis adil dalam penilaian hadis maksudnya, bukan semua hadis daif tu satu level palsu mana sama dengan matruk mungkar, walaupun tak boleh pakai tapi tak sama level dengan palsu jadi mereka adil dalam penilaian yang mana yang confirm palsu mereka akan panggil maudhu. Yang mana yang daif ringan mereka akan panggil daif. Itu pertama. Yang kedua dapat menyatakan sebab kedaifan dengan menyatakan istilah tertentu. Bila kita baca istilah, bila kita kata hadis ini mursal. So bila ulama sebut mursal, orang mengaji hadis dia tahu dah. Bila sebut mursal, daif. Apa sebab daif? Sebab daifnya sekian sekian sekian. Tak payah dia kata Hadis ini naif Kerana dia Sanatnya terputus Putusnya belah tengah Atau belah tepi Nampak? Maka saya nak sebut begini Mudah untuk tonton ingat <coughs> Tarik balik Okey Katalah ni hadis, uh, sanat hadis Atas ni Nabi Ni ada nama perawi Bawah ni penulis kitab hadis lah macam uh, Abu Daud Contoh So ini Salah silah perawi Ok Nak sampai ke Nabi tu kena ada sanat Kan Katalah sanat tu dia terputus di tengah-tengah Ada tengah-tengah terputus Mana ada seorang perawi Yang ambil daripada orang atas Sedangkan dia tak pernah bertemu orang atas dia putus tengah-tengah nama apa? Mun munqati' terputus. Jadi kalau ulama kata hadisun Mungkote hadis ini terputus. So kita tahu dia daif ringan dan terputus tu belah tengah. Kalau yang terputus tu tengah-tengah seorang. Kalau dia terputus daripada ni, lepas Abu Daud Abu Daud tak ambil pada guru dia yang direct. Dia ambil daripada orang atas. Dia terputus di awal. Seorang ataupun lebih. Secara berturut-turut. Kita panggil dia mu'allak. Uh, mu'allak ni maksud tergantung. Seolah-olah macam hadis tu tergantung. Kalau yang hilang tu seorang ataupun ramai. Dengan syarat berturut-turut. Kalau Abu Daud terus riwayat pada Nabi, hadis itu mu'alak. Sebab dia terputus pada awal. Okey? Jadi bila orang kata hadis ini mu'alak. So kita tahu. Da'if ringan. Apa sebab keta'ifan dia? Sanat terputus. Di mana sanat terputus? Dia pada awal. Sebab tu ulama dia letak istilah. Supaya dengan menyebut istilah, tak payah nak hurai panjang-panjang. Kalau hadis tu terputus daripada nama sahabat sebelum Nabi, Tabi'in terus angkat kepada Nabi. Yang ni kita panggil dia Mursal. Kalau orang sebut, Hadha hadisun Mursal. Hadis ini Mursal. Kita tahu. Sanat terputus. Apa sebab? Uh, sorry, sanat terputus. Di mana terputus? Di ujung. Kalau mu'alak di pangkal. Yang ni di ujung. Okey? Boleh? Boleh tak? Lah? Baik. Uh, kalau hadis tu, kalau ni seorang hilang, dipanggil mukatte. Yang tengah-tengah hilang, tapi dihilang bukan satu, dihilang dua, secara berturut-turut, dihilang dua berturut-turut. Yang ni dipanggil mu'abal. Mu'abal. Bila orang sebut hadza hadisun mu'dhal, hadis ini mu'dhal. Kita tahu hadis ini ta'if Apa sebab kedhaifan dia? Dua orang perawi dalam sanad terputus. Maksud hilang secara berturut-turut. Maksudnya berturut-turut hilang. Maka dia mu'dhal. Kalau dia hilang berselang-seli, sini hilang sikit, sini hilang sikit, dia munqati. Kalau hilang berturut-turut dua atau lebih, dia mu'dhal. Ini istilah untuk sanad terputus. Mungkin ada orang nak tanya. Ustaz, bila dalam sanad ada tak kebarangkalian dia gu, riwayat daripada guru dia? Guru dia betul lah, dia pernah jumpa guru tu. Tapi sebenarnya dia, dia, tak dengar pun pada guru tu untuk hadis tu. Dia dengar hadis lain. Tapi hadis tu dia kata, tak apalah lalang ni guru aku, aku riwayatkan juga Kan kita pernah buat macam tu. No? Kadang-kadang kita belajar dengan cikgu tu. Lepas tu, kita dah belajar dengan cikgu tu. Kita dengar cikgu tu sebut pada orang lain benda yang sama. Bila kita nak riwayat, kita tak sebut nama orang yang sampaikan ke kita. Kita kata dia tu guru aku, aku terus riwayat pada guru tu. Benda ni dipanggil sanat terputus secara tersembunyi. Yang ni semua ni dipanggil sebagai sanat terputus secara zahir. Nampak jelas. Yang tadi tu, yang saya sebut tadi tu, sanat terputus tetapi secara tersembunyi. Yang itulah yang dipanggil sebagai mudallas. Yang ada dalam nota tuan-tuan Saya letak nota khas Kerana benda tu susah Mudallas ha, Mudallas Okey Sebagai akhirnya kita bincang pasal mudallas Sebab kita tak, mungkin tak sempat nak habiskan keseluruhan Bukan soal apa mudallas? 32 32 Okey, tuan-tuan tengok muka surat 32. Hadis mudallas. Mudallas ada beberapa kategori. Ha? Huh? Mudallas ada beberapa kategori. Pertama tadlis syuyukh. Tadlis syuyukh maksud maksud dals adalah menyembunyikan. Tadlis syuyukh maksudnya dia menyembunyikan identiti guru dia. Katalah guru dia tu tak okey guru dia tu daif dia malu dengan guru dia tapi hadis tu bagus dia nak sampai kepada orang lain oleh kerana guru dia tak bagus dia beri nama orang dia beri nama guru dia dengan nama yang tak masyhur sehingga orang tak kenal tengok contohnya Abu Bakar bin Mujahid meriwayatkan hadis dari gurunya Abdullah bin Abu Daud lalu dia menamakannya ketika meriwayatkan hadis tersebut dengan nama Abdullah bin Abi Abdillah ini menyebabkan ulama hadis terpaksa meneliti siapakah gurunya kerana namanya yang masyhur adalah Abdullah bin Abu Daud As-Sajistani. Nampak? Pasal apa disembunyikan nama guru dia? Pasal apa dinamakan dengan orang lain sebab Abdullah tu guru yang daif. Ha, okey. Riwayat mudallas yang berlaku tadlis syuyukh dalam periwayatan tidak diterima sehinggalah kita ketahui siapa yang, siapakah syekh yang yang tak dikenali itu. Itu yang pertama. Itu tak susah sangat. Yang ni yang paling susah. Iaitu tadlis at-taswiyah. Tadlis taswiyah ialah seburuk-buruk jenis tadlis. Tadlis ini ialah apabila perawi menggugurkan perawi da'if yang terdapat di antara dua perawi yang dipercayai iaitu dua perawi siqah dalam sanad hadisnya ketika beliau meriwayatkannya yang mana perawi da'if itu bukan gurunya tetapi dia adalah guru kepada gurunya ataupun guru kepada guru kepada gurunya. Saya tahu bahawa mungkin agak sukar untuk pembaca membayangkan situasi ini, maka ilustrasi ini mungkin boleh bantu. Tuan-tuan tengok, tengok ilustrasi itu. Yang pertama, yang belah kiri itu. Al-Walid bin Muslim meriwayatkan daripada Muhammad, daripada Ali, daripada Omar, daripada Nabi. Ali itu da'if. Tuan-tuan tengok, tengok, Muhammad dengan Omar itu dua-dua siqah kan? Tengah-tengah tu -tengah ada Ali da'if. Walid ni dia buat apa? Dia tak buang guru dia. Dia buang orang atas dia. Orang atas kepada guru dia. So dia buang nama Ali. Sebab dia kata Ali ni mengganggu. Kalau ada nama Ali, hadis ni jadi daif. Dia kata kalau tak buang nama Ali ni, hadis ni orang nampak daif lah. Aku nak orang pakai hadis ni. Ada perawi yang macam ni. Maka dia buang nama Ali tu. Disembunyikan nama Ali daripada sanat Sedangkan memang hadis ni Muhammad ambil pada Ali Dia buang nama Ali Dia letakkan Omar dan Muhammad tu Secara selari Seolah-olah Muhammad tu ambil hadis ini Daripada Omar Sedangkan Tak Untuk hadis ni Omar mengambil, uh, Muhammad ambil daripada Ali Ni yang dinamakan Tadlih Taswiyah Dan yang paling susah Ulama' nak detect sebenarnya Yang ni lah kerana Muhammad dengan Omar untuk hadis lain mereka pernah berguru. Jadi bila orang tengok sekali imbas, oh Muhammad ni mahu nak murid Omar. Jadi orang akan kata, okeylah hadis ni. Rupanya bila cek-cek, oh tak. Sebenarnya ada Ali tengah-tengah. Sebenarnya hadis ni naif. Jadi perbuatan ni perbuatan yang sangat bahaya. Siapa yang buat perbuatan ni, ulama' syaratkan. Mesti nak jadikan riwayat dia sahih, Orang yang seumpama ni Dia mesti menyatakan dengan lafaz yang jelas Dia dengar daripada guru dia Guru dia pun kena kata saya dengar daripada guru dia Guru dia pun kena kata saya dengar pada guru dia Sampai akhir sana Kena sebut seorang dengar, seorang dengar, seorang dengar Supaya kita nak buang kebarangkalian Ada perawi yang dibuang Tak cukup hanya sekadar guna perkataan an Kerana an tidak bermaksud dengar secara jelas. Ani maksud daripada. Kan kita kata an Abi Hurairah daripada Abi Hurairah. Kalau daripada mungkin dia dengar langsung, mungkin dia dengar dengan perantara tapi dia buang perantara tu dia kata daripada. Memang hadis tu daripada dia tak tipu. Memang hadis tu daripada fulan. Contoh macam ni kan. Dia buang. Ali tu dia buang, lepas tu dia riwayat dia kata Walid bin Muslim dia kata Muhammad bercerita kepada saya daripada Omar Muhammad meriwayatkan daripada Umar. Betul tak Muhammad meriwayatkan daripada Umar? Betullah. Tapi dia tak dengar daripada Umar. Dia dengar melalui jalan Ali, tapi memang daripada Umar. Maka sebab tu perkataan daripada kalau perawi yang buat kerja macam ni, bukan semua perawi buat kerja macam ni. Hanya ada sebahagian yang buat kerja macam ni. Yang buat perawi yang buat kerja macam ni, memang ulama letakkan syarat. Setiap peringkat sanad mesti menyebut saya dengar ataupun dia telah bercerita kepada saya secara langsung. Untuk menghilangkan kebarangkalian pembuangan perawi. Okey? Oh, nak akhir-akhir ni berasak ke kepala ni? Kan? Okey. Dan yang terakhir, Tadlis Al-Isnad. Tadlis Al-Isnad, yang ni biasa berlaku. Tuan-tuan, Tadli ahli sunat ni Biasa kan kadang-kadang kita ni Mengaji dengan seorang guru Kita pergi kelas dia setiap minggu Cuma untuk minggu Ada satu minggu tu kita tak datang Pasal apa? Mungkin kita ada urusan lain Ada kenduri sibuk sikit adik nak kahwin Contohnya kan So kita pun penting kelas dia seminggu Masa dia mengajar minggu tu Adalah 10 hadis yang dia baca Ada 10 hadis yang dia baca sedangkan sebelum ni kita dengar hadis daripada dia secara langsung. Jadi bila kita tak datang seminggu tu, minggu tu kita tak datang, 10 hadis kita miss. Kita miss 10 hadis. Jadi kita nak minta dia baca balik memang tak adalah. Dia akan minggu akan datang dia akan terus baca hadis yang berikutnya pula. Kan? Sebagai perawi hadis, kita sayanglah 10 hadis yang kita miss tu. Maka kita tanya kawan kita yang datang kelas. Minggu lepas Syekh baca apa? Eh? Dia baca 10 hadis. Boleh tak awak tolong baca 10 hadis tu kat saya? Saya nak dengar hadis tu. Kawan dia kata boleh. Dia pun dengar daripada kawan dia. Bila dia dengar daripada kawan dia, daripada guru dia, masa dia nak riwayatkan hadis kepada anak murid dia pula, dia kena baca hadis tu daripada siapa? Daripada kawan dia lah. Dia tak boleh riwayat terus daripada guru dia. Kan? Amanah. Ilmu. Tapi masa dia nak riwayat pada anak murid dia, dia terfikir. Dia kata kawan aku ni muda lagi pada aku. Seganlah pula aku nak riwayat pada orang muda, nanti orang kata aku ni macam tak standard jumpa guru yang muda-muda je. Dan memang ada style tu. Ulama hadis memang ada style tu. Dia akan jumpa ulama yang tua-tua. Kerana ulama tua ni sanad dia tinggi. Kalau saya riwayat pada guru saya share langsung, saya dapat kurangkan seorang. Jadi kalau saya riwayat daripada kawan saya, dah tambah lagi seorang. Macam tuan-tuan, ambil sanat daripada saya. Ambil sanat daripada saya. Tuan-tuan melalui saya. Tapi kalau tuan-tuan pergi ke Jordan, jumpa dengan syekh saya, ambil sanat daripada dia secara langsung. Ambil daripada syekh Muhammad Hawa. Saya punya sanat daripada, jala, daripada jalur dia. So tuan-tuan dapat kurang dengan saya. So saya dengan tuan-tuan sekarang satu level. Dia adalah satu kebanggaan sebenarnya. Nampak? daripada tuan-tuan ambil bawah saya. Baik, tuan-tuan satu level dengan saya. Ah ha, macam tulah. Jadi dia ni bila dia nak riwayat pada anak murid, dia rasa macam, iya Kawan aku ni muda lagi pada aku. Maka dia sembunyikan nama kawan dia. Bila dia sembunyikan nama kawan dia, dia tak boleh kata dia dengar 10 hadis tu daripada guru dia. Walaupun hadis lain memang dia dengar daripada guru dia. Ni 10 ni je yang dia tak dengar langsung. Dia tak boleh kata saya mendengar daripada guru saya. Kerana yang sepuluh ni dia tak dengar. Kalau dia kata dia dengar, dia bohong. Terus dilabel sebagai pemalsu hadis. Ulama hadis, satu hadis perawi bohong. Seluruh hadisnya akan ditolak. So dia takut benda ni. Sekali perawi hadis dilabel pendusta, walaupun dia bertaubat lepas tu, riwayatnya tidak akan diterima sampai dia mati. Walaupun dia bertaubat, ulama hadis kata, Taubatnya diterima, tapi riwayatnya tetap ditolak. Kenapa? Kerana berkemungkinan. Oleh kerana dia pernah tipu dalam hadis. Tak mustahil dia tipu dalam taubat. Dia kata dia taubat dah, tapi dia tak taubat sebenarnya. Nampak? Macam mana ulama hadis berhati-hati? Jadi dia kata, aku tak boleh tipu lah. Sekali kalau aku tipu orang, kena tangkap naya. Dia sembunyikan nama guru yang sebenar. Dia terus ambil, dia terus sebut nama gurunya yang tua tu dia menggunakan perkataan an daripada dan dia tak tipu kerana memang hadis itu sumbernya daripada gurunya yang tua. Nampak? Ada bezakah ambil daripada orang muda dengan orang tua? Ada bezakah ambil daripada perantara dengan daripada guru yang sebenar? Ada bezah. Kerana mungkin guru, orang yang muda tu dia riwayat tak betul. Dia salah baca mungkin. Kalau ambil pada guru yang sebenar, kebarangkalian tu dapat dikurangkan. Kesilapan tu mungkin dapat dikurangkan kebarangkaliannya. Maka perawi yang macam ni dipanggil perawi mudalis tadlis isnat. Dia menyembunyikan guru. Yang tadlis taswiyah tadi bukan sembunyi guru sendiri. Sembunyi orang atas pada guru. Yang tu lagi teruk. Yang ni kurang sikit. Apa syarat nak bagi riwayat tu diterima? Dia kena nyatakan dia dengar sendiri. Kalau dia kata an tertolak. Kalau dia kata dia dengar baru diterima. Nampak? Maka yang kategori ni kita panggil sanat terputus secara tersembunyi. Kita tak tahu dia terputus. Tapi ulama hadis tahu. Macam mana ulama hadis tahu? Ada perawi-perawi yang buat kerja macam ni, mengaku depan ulama hadis dan mereka terus catit. Perawi ni pernah buat kerja ni. So kena berhati-hati bila dia guna dia guna perkataan an. Ada satu kitab khas yang mengumpulkan perawi-perawi yang buat perangai macam ni. Sebab tu tuan-tuan, kalau orang yang mengaji ilmu hadis dia akan rasa betapa sukarnya ulama hadis nak menjaga hadis. Jadi bila dia dia dah, dia dah dapat satu hadis sahih, dia akan hargai sungguh-sungguh kerana nak mensahihkan sebuah hadis memerlukan pengorbanan yang sangat tinggi. Hari ini mungkin saya kata seminggu saya nak nilai hadis. Okey, seminggu. Dan saya tak perlu mengembara ke mana-mana pun. Ulama hadis dulu, sebab apa saya nilai seminggu? Sebab saya ambil maklumat daripada apa? Saya ambil maklumat daripada perawi yang dah ulama dulu saring. Tapi ulama dulu nak saring perawi ni mereka terpaksa mengembara. Cari perawi tu, cari perawi ni. Sampai kena terajang jatuh daripada kursi. Yang semalam kita cerita, Semata-mata nak tengok perawi ni masih huki ataupun tidak. Maka sebab itu saya katakan, mendengar hadis yang sahih itu rezeki yang sangat besar bagi tuan-tuan. Dan juga saya. Kenapa? Bukan senang nak dapat hadis sahih. Prosesnya sangat susah. Kriteria, kriterianya sangat sangat mencabar. Nak tengok dia mati bila, yang ni lahir bila, nak tengok. Sebab nak tahu saya nak bersambung ke tidak. Yang ni duduk di mana? Pernah tak masuk ke Mekah? Pernah tak masuk ke Kufah untuk bertemu dengan perawi ni? Prosesnya sangat rencam. Maka sebab tu, bila dengar hadis yang sahih, jangan kata, ala tak apalah hadis sahih, kita nak amal yang bid'ah hasanah punya. Masalah pada jiwa kita. Masalah pada jiwa kita. Masalah pada jiwa insan. Bila mana dia rasa bid'ah hasanah lebih lebih mulia daripada sunnah yang sahihah Masalah besar Buatlah majlis maulid tiap-tiap tahun Tapi kalau rasa sunnah itu tidak berharga Sunnah itu tidak perlu untuk dilakukan Lebih suka untuk mengamalkan bid'ah, Walaupun kat sebahagian ustaz kata hasanah Tuan-tuan kita perlu check betul ke kita cinta pada Nabi Check balik Takkan kita nak kata depan Nabi Ya Rasulullah ialah aku tahulah yang ni sahih tapi aku nak aku nak yang ustaz aku punya. Yang ustaz aku punya ni bagus sikit. Adakah Nabi akan kata, engkau lah pejuang sunnah yang sebenar? Kan Nabi akan kecil hati dengan kita? Ha? Maka sebab tu tuan-tuan, saya nak bagi tuan-tuan satu sebelum saya balik, sebab malam ni saya balik Malaysia. Saya nak bagi tuan-tuan satu kunci untuk orang awam yang, iyalah, nak mengaji agama, Kadang-kadang dia tersilap memilih guru. Saya, saya cadangkan tuan-tuan. Bila kita dengar daripada ustaz ataupun mana-mana ilmuan yang kononnya ilmuan. Tuan-tuan, masa kita dengar kalam dia. Kita cek. Dia nak membesarkan diri dia dan pengikut dia ke? Ataupun dia nak membesarkan Allah dan Rasul. Kalau kalam dia banyak membesarkan Allah dan Rasul. Bukan hanya sekadar membesarkan dengan memuji Rasul semata-mata tapi membaca hadis-hadis Rasul maka tuan-tuan dia adalah guru yang baik tapi kalau hanya sekadar nak membesarkan diri cerita pasal karamah diri cerita pasal keturunan diri tuan-tuan tinggalkanlah guru tu kerana guru tu dia bukan nak ajak tuan-tuan dekat dengan dekat dengan Allah dan Rasul dia nak dekatkan tuan-tuan supaya tak asuk dengan diri dia ingat yang tu hidup kita tak panjang hidup kita pendek banyak lagi sunnah yang kita tak amalkan. Sebab tu kalau orang tanya saya, Ustaz, Ustaz tak join tarikat ke? Saya kata tarikat tu apa? Tarikat satu benda yang tidak jelas. Kalau tuan-tuan betul nak mengamalkan sunnah, nak mengamalkan zikir, nak menyucikan jiwa, nak sampai kepada tahap ihsan, tuan-tuan buka kitab Al-Adhkar yang ditulis oleh Al-Imamun Nawawi, tuan-tuan buka kitab Riyadus Salihin yang ditulis oleh Al-Imamun Nawawi Dalam tu banyak hadis-hadis yang berkaitan dengan adab dan zikir Yang mana Imam Nawawi tulis dua kitab ni khusus Untuk lawan golongan tarikat yang melakukan bina'ah di zaman dia Bila mana dia melihat golongan-golongan sufi pada zaman dia Sudah mula untuk mencari petunjuk selain daripada petunjuk Nabi Maka pada masa tu dia tulis satu kitab khas adab untuk bertasawuf berdasarkan kepada Quran dan Sunnah. Ni Quran dan Sunnah. Tuan-tuan kalau buka kitab Al-Azkar, tuan-tuan. Tengok hadis yang Nabi baca, doa yang Nabi baca ni tak terlarat nak amal lah. Cuma adalah sebahagian hadis yang naif. Sebenarnya doa makan tu pun ada dalam kitab Al-Azkar. Tapi tuan-tuan beli cetakan yang baru yang ada penilaian muhadisin yang datang selepas daripada Al-Imamun Nawawi. So yang mana terlalu naif tu kita tinggalkan. Kerana Imam Nawawi juga manusia, insan yang melakukan kesilapan. Cuma kitab tu antara kitab yang terbaik untuk doa-doa. Tak ada, tak tak larat dah nak amal benda lain. Nak masuk toilet baca apa, keluar toilet baca apa, nak tidur baca apa, bangun tidur baca apa, terjaga tengah malam baca apa. Nak makan baca apa, lepas makan baca apa, nak bersama dengan isteri baca apa. Selepas apa, sebelum tidur dalam keadaan berjunuk nak buat apa. Maka tak ada ruang lagi untuk kita mencari tasawuf selain daripada tasawuf yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam selain daripada tarikat yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab tu kadang-kadang saya heran tengok orang yang nak berzikir kepada Allah tapi dalam masa yang sama dia terlompat-lompat dia terkinja-kinja kita pun heran ni zikir ke mengalah panjang di Jordan tuan-tuan duk lompat-lompat dalam surau duk lompat-lompat dalam masjid berlari sana sini bahkan ada tarikat di Jordan makan najis tok guru mengambil berkat. Ini bukan sebahagian daripada Islam. Moga-moga dengan khusus hadis yang kita buat dalam masa lima hari yang saya ada di sini insya-Allah mudah-mudahan tuan-tuan kita menghargai sunnah Nabi, menghargai hadis Nabi dan berhati-hati. Apa saja yang disandarkan kepada Nabi mesti mendapat mendapat approval daripada ulama hadis. Insya-Allah. Nah, saya bukan nak promosi diri saya dah. Saya nak promosi sunnah Nabi. Banyak juga fatwa-fatwa saya, kesilapan-kesilapan saya, yang saya nyatakan kesilapan, saya silap, saya tarik balik. Kerana tidak ada yang maksum. La ma'asuma illa Nabi Wasallam. Tidak ada yang maksum melainkan Nabi SAW. Baik. Makan daging sembelihan ahli kitab pada masa sekarang. Uh, ahli kitab ni siapa? Itu yang menjadi persoalannya Ahli kitab ni orang Yahudi dan Nasrani Maka siapa sahaja yang Yahudi dan Nasrani dan dia sembelih Maka Sembelihan dia tu halal Walaupun orang Kristian tu baru convert Selagi mana dia sembelih Maka halal ha, Maka halal Baik uh, <coughs> Cuma ini pandangan majoriti ulama. Tapi kalau mazhab Syafi'i dia kata tak. Ahli kitab ni dia mesti ada keturunan daripada Bani Israel. Tapi pandangan Imam Syafi'i tak tepat. Pandangan yang tepat selagi mana dia telah masuk agama Kristian, selagi mana dia telah masuk agama Yahudi, bila dia sembelih saja makanan dia halal. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Bukhari pernah memberi surat kepada Heraclius. Ha, Nabi beri surat kepada Heraklius, Maharaja Rom Timur yang berpusat di Konstantinopel. Dia bagi surat dan dia letakkan ayat Quran. Ya ahlal kitab, ta'alaw ila kalimatin sawa'im bainana wa bainakum. Wahai ahli kitab, marilah kita duduk sama-sama di satu titik pertemuan antara kami dan kamu. Allana abudal, allana abudal, allana abudal, allana abudal Allah na'budal Allah na'budal illa Allah na'budal illallah kita tidak sembah melainkan hanyalah Allah wala nusyrika bihi syai'a dan kita tidak melakukan syirik kepada Allah. Nampak? Jadi dia tu Heraclius tu dia bukan orang Yahudi. Dia orang Eropah. Bangsa kulit kuning, Bani Asfar. Tapi bila mana dia convert masuk Kristian, Nabi letak ayat Quran wahai ahli kitab menunjukkan dia adalah ahli kitab. Maka sebab tu kalau kita pergi mana-mana negara yang yang majoriti Kristian dan kita tahu negara tu sembelih. Uh, maka boleh makan sembelihan itu. Tapi sekarang ni kalau Eropah dia bahaya sikit sebab dia guna stunning. Uh, dia guna teknik stunning. Ada perbahasan, ada yang stunning tu sampai mati dulu baru nak sembelih. Tapi saya boleh kata kepada tuan-tuan antara makanan yang Nasrani hari ini dengan Yahudi lebih baik Nasrani Yahudi. Boleh makan kosher food. Kerana orang Yahudi masih menjaga sembelihan mereka dia mereka sembelih sama macam orang Islam sembelih. Bukan wajib makan, boleh makan. Tak lalu makan tak payah makan. Uh, tak lalu makan tak payah makan. Yang ni yang cerita yang terpaksa makan. Contoh macam ada anak uh, student saya. Dia masuk Islam daripada Sarawak. Ayah dia uh, apa, apa ni rumah panjang. Ketua rumah panjang, Kristian. So bila dia masuk Islam ni ayah dia marah. Dia kata macam mana ustaz? Kalau saya balik bagi tahu saya ni Islam mesti ayah saya pancung saya sebab dia ketua rumah panjang Saya kata tak lah begitu. bagi Kalau solat rasa bahaya jamak ajalah. Tak ayah pasar jamak. Jamak empat-empat bila masa ada ada kemampuan ada kelapangan. Makan macam mana ustaz makan sebab rumah panjang ni makan setiap berjemaah. Dia masak ramai-ramai makan ramai-ramai. Saya kata ayah macam mana? Dia sembelih tak? Ah sembelihlah tapi dia ambil ayam tu dia, dia kapak bagi putus. Jadi kalau kapak bagi putus tu sah sembelihan. Cuma pada fiqh Islam makruh lah. Cuma sembelihan tu sah. Uh, sah. Maka boleh makan kerana dia adalah Kristian. Boleh lah makan. Tapi untuk dia okey lah. Untuk kita negara ni Muslim majoriti kat Malaysia. Muslim majoriti. So kita tak payahlah guna peruntukan tu. Eh. Darah menopause wanita. Adakah darah penyakit atau darah haid? Ulama' berbeza pendapat selepas daripada sinul yas, selepas daripada tempoh putusnya haid tiba-tiba turun haid semula macam mana nak buat ada yang kata darah tu darah istihabah. bukan darah haid darah istihabah, maka hukum dia sama macam hukum perempuan istihabah. tetapi saya punya pandangan wallahu alam dalam bab haid ni hadisnya terlalu minima hadisnya terlalu minima maka orang perempuan bila dia dah sampai kepada umur menopause Maka bila keluar turun darah lagi dia kena tengok. Dia kena tengok darah tu dan dia kena ijtihad sendiri. Dari sudut warnanya, dari sudut bentuk fizikalnya, daripada sudut baunya, adakah dia darah haid ataupun tidak? Kalau dia darah haid, maka haidlah. Kalau bukan, bukanlah. Maksudnya kalau dia tengok, ini bukan darah haid ni. Ini darah darah uh, yang lain ni. Contohnya macam orang tanya Nabi, apa uh, tanda darah haid? Orang tanya Nabi, Nabi kata Uh, bila perempuan datang kan tanya nabi tentang darah keluar banyak nabi kata tak itu urat darah haid ni aswadun ghaliz darah haid ni hitam dan pekat hitam dan likat jadi nabi memberikan memberikan beberapa tanda jadi orang perempuan dia tahu sebab dia dulu pernah haid kecuali lah kalau lama sangat dia menopause dia pun lupa dah macam mana darah haid aku dulu kan jadi kalau macam tu dia kena ambil yang asal asalnya bukan haid lah sehingga dibuktikan ia haid. Hey. Okey, dia kena ijtihad sendiri. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Soalan dari sesi semalam, apa hukum air musyammas? Apa jawapan soalan nombor 789? Ada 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 soalan yang tak ada jawapan? Ada Oh, daripada kertas tu. <cekako stanza> <S uno> ha, ini kita dah hurai sampai kat situ tadi kan. <s expands> <trendy> uh, tak apa, tak apa. Nanti boleh tiru kawan sebelah. Kan? Soalan dari sesi semalam. Apa hukum air musyammas? Mazhab -ha syafi'i kata air musyammas ni dia air yang di air yang dipanaskan di bawah cahaya matahari dan diletakkan dalam bekas logam selain daripada emas dan perak itu syarat air musyammas ada beberapa riwayat yang Nabi SAW larang Aisyah untuk menggunakan air musyammas begitu juga ada riwayat daripada Umar bin Al-Khattab yang melarang uh, menggunakan air musyammas untuk berwudu tetapi semua riwayat ini tidak sahih sebahagiannya palsu sebahagiannya terlalu dhaif tidak sabit walaupun satu tak ada satu pun yang sahih. Ha? Tak ada satu pun yang sahih. Ada riwayat Nabi kata ke Aisyah, ya, hu, la, ya Humaira, la tafa'ali. innahu yuwarrisul baras. Wahai Humaira, jangan duk buat benda ni. Kerana dia boleh menyebabkan kamu sopak. Tapi sebenarnya semua riwayat ni tak sahih. Jadi kita katakan beginilah. Air musyamas ni, air yang dipanaskan di bawah cahaya matahari dengan bekas logam tidak ada larangan khusus dari sudut agama untuk menggunakannya untuk mengambilnya menggunakannya sebagai wudu tak ada tak ada larangan tapi kalau katakan perubatan moden hari ini kata memang membahayakan dari sudut perubatan maka dia dilarang bukan dari sudut agama tapi dari sudut perubatan okey maka dari sudut agama tidak sabit larangan itu Mengapakah setelah 1400 tahun sejarah Islam ulama masih tidak dapat mencapai persepakatan tentang status hadis untuk kesemua hadis yang ada? Ini soalan yang bagus. Kenapa ulama beza pendapat dalam status hadis? Ada yang kata hadis ni hasan, ada yang kata dhaif. Kerana menilai hadis ni ijtihad. Kan kita tadi kita kata tadi ulama akan saring perawi. Tuan tengok Muhammad bin Humaid al razi ada seorang perawi nama dia Muhammad bin Humaid Ar-Razi. Dia ni berasal daripada Rai. Rai ni Khurasan dekat Iran. Dia perawi yang banyak riwayat hadis. Tonton buka tafsir Tabari banyak riwayat dia. Muhammad bin Humaid Ar-Razi. Orang tanya kepada Imam Ahmad tentang status dia. Imam Ahmad kata okey. Dia ni okey. Tapi orang tanya kepada ulama' tempat dia sendiri iaitu Abu Abu Zur'ah. Ah. Abu Zur'ah ah kata dia pemalsu hadis. Maka orang yang menjadi anak murid Imam Ahmad akan ikutlah guru dia. Guru dia kata okey. Bila sampai hari ini, bila kita semak perawi-perawi hadis, uh, sorry ulama-ulama hadis kebanyakan mengatakan dia adalah perawi yang lemah, ada yang kata dia pemalsu hadis. Maka nampak bila kita semak-semak-semak, rupanya Imam Ahmad tak apa kenal dia ni, jumpa sekali dua saja. Jadi Imam Ahmad Cakap benda yang baik Lari tak tahu benda yang tak baik Maka inilah menyebabkan medan khilaf Di kalangan para ulama Orang yang ikut Imam Ahmad kata okey Orang yang tak ikut Imam Ahmad yang ikut Abu Zura'ah Dia akan kata hadis terlalu naif Itulah di antara punca Kenapa ulama hadis Berbeza pendapat dalam menilai perawi Ada juga kadang-kadang Kan kita kata sanat bersambung tadi kan Kadang-kadang ulama hadis dia, dia cek dia kata oh ini hidup Dekat Hijaz yang ni pun hidup kat Hijaz Ada kebarangkalian bertemu So saya nak bersambung lah Dua-dua duduk tempat sama Ada ulama hadir kata Dah aku duduk Hijaz Aku tahu dia orang tak pernah bertemu So bagi dia tak sahih lah Maka penilaian tu berbeza Berdasarkan maklumat yang sampai kepada mereka Cumanya kita di zaman kemudian ni lebih untung Kerana kita dapat menilai setiap pandangan Dan kita dapat saring Dan kita pilih yang terbaik Yang dah yang terkuat Nampak eh? Okey. Adakah semua ulama hadis dari setiap mazhab mempergunakan metodologi yang sama dalam penilaian hadis? Uh, mazhab fiqh sebenarnya bersumberkan kepada penilaian ulama hadis. Demikian yang disebut oleh Syatibi. Tapi sebenarnya mazhab ni kadang-kadang dia buat juga kaedah. Tapi kaedah dia tu kadang-kadang kaedah yang tidak tidak terpakai sebenarnya. Contohnya macam Hanafi. Hanafi kata, nak mensahihkan hadis syarat dia yang pertama selain daripada lima tadi tu kalau hadis itu kandungan hadis itu bercanggah dengan kaedah umum Islam maka perawinya mesti faqih kalau perawinya tak faqih tak boleh itu Hanafi punya style kalau tak orang kata apa dia punya Perawi yang tak faqih maka tak boleh pakai hadis. Hadis tu kerana bercanggah dengan kaedah umum. Tapi sebenarnya Hanafi sendiri langgar kaedah dia. Hanafi mewajibkan orang mengambil wuduk semula bila dia gelak berdekah-dekah. Orang yang gelak berdekah-dekah. Gelak, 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 gelak. Nak ambil uh, masuk waktu solat. Ha pergi ambil wuduklah. Siapa batal lah wuduk lah. Gelak berdekah. Itu Hanafi sedangkan perawinya tidak faqih pun. Dia bercanggah dengan kaedah kan? Tapi Hanafi pakai. Sedangkan hadis itu daif. Mazhab Malik, Maliki, dia letak satu kaedah. Dia kata mana-mana hadis ahad, hadis yang tak mencapai mutawatir. Mana-mana hadis yang tak mencapai tahap mutawatir, nak terima jangan bercanggah dengan amalan ahli Madinah. Amalan ahli Madinah zaman Imam Malik dan sebelum Imam Malik. Kalau bercanggah dengan mana-mana hadis, maka Imam Malik akan tolak hadis. Sedangkan pendapat itu tak betul. Sebab itu Imam Malik tak pakai hadis khiyar majlis. Tak tahu khiyar majlis? Tak tahu kan khiyar majlis? Dalam hadis Nabi sebut, uh, Al-bay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Imam Malik riwayat hadis ni. Dalam muatak. Tapi dia tak pakai. Dia kata, Nabi kata, Dua orang yang berurus niaga mempunyai pilihan untuk batalkan jual beli selagi mereka belum berpisah. Kalau kita dah beli barang, masih berada dalam majlis, tu kita nak batalkan. Boleh batalkan walaupun yang jual tak setuju ataupun yang jual nak batalkan, boleh batalkan selagi belum keluar pada majlis akad walaupun pembeli tak setuju. Itu hak. Hadis sahih. Imam Malik tak bagai. Dia kata apa? Laisa 'alaihil al amal. Tidak ada amalan orang Madinah buat macam ni. Tapi pandangan Imam Malik tak tepat. Maka sebab tu saya katakan dari sudut usul mazhab. Dari sudut usul mazhab, mazhab syafi'i adalah yang terbaik. Yang paling lengkap. Sebab Imam Syafi'i lah yang meletakkan asas ilmu hadis ini menjadi sangat detail. Bukan zaman dulu ulama' tak bincang. Zaman dulu ulama' implement. Tapi meletakkan asas ilmu hadis dalam kitab secara sistematik adalah al-Imam Syafi'i dalam kitab Ar-Risalah. Maka dengan dengan kitab Ar-Risalah itulah Imam Syafi'i digelar sebagai Nasirus Sunnah, pembela sunnah. Kerana dia menghuraikan usul untuk menilai hadis, untuk menjaga hadis. Baru-baru ni ada ustaz yang mengatakan yang Nabi SAW tak baca Fatihah lepas solat. So kenapa kita pula nak baca? Apa pendapat ustaz? Saya pun tak baca. كأن النبي ما لباشاء نبي فاتحة لباشلاء أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام ل لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما أعطيت ولا مؤتمر ولا معتية لما منعت ولا ينفع جد منك الجد ما شاء Lepas, lepas tu baca tiga kul Lepas tu subhanallah 33 kali Alhamdulillah 33 kali Allahu Akbar 33 Dalam riwayat sebut 34 Lepas tu uh, Okey lah kan Tapi kita baca fatihah kan Tak tahu siapa yang ajar baca fatihah Kadang-kadang kita buat benda tu Kita tak tahu pun Dan bila kita buat benda tu Kita meninggalkan benda sunnah Biasa tengok tak kalau kat RNR, dia lepas jadi imam, lepas dia bagi assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Patut dia kena baca apa? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Dia Al-Fatihah. Sebab dia nak baca doa pula lepas tu. Dua-dua tak sudah. Ini yang kata Ibn Mas'ud ni, bila kita buat bidah, kita akan tinggalkan seumpamanya daripada sunnah. Sunnah itu yang utama untuk dibuat. Nabi tidak membaca doa secara berterusan berjemaah dengan sahabat-sahabat dia lepas solat. Nak doa-doa sebelum memberi salam. Doa sebelum memberi salam. Lepas lepas bagi salam, kalau dia nak doa sendiri-sendiri okey. Kalau ada hajat sendiri. Tapi berjemaah berdoa tidak dilakukan secara berterusan di zaman Nabi selepas daripada solat. Kalau betul Nabi dengan sahabat dia baca doa secara berjemaah, mesti ada hadis apa lafaz doa Nabi lepas solat. Tapi tak ada. Sebab tu imam-imam kita dia punya doa lepas solat tu doa berbeza-beza. Kerana tidak ada hadis lah masalah tu. Salah ke ustaz baca doa? Baca doa tak salah. Tapi menganggap ia adalah sebahagian daripada ritual yang berkaifiat khusus bermasalah. Saya bawa satu contoh. Kadang-kadang orang cakap begini, Alah, bukan salah, baca doa je. Salah lah baca fatihah. Tuan-tuan, tak salah. Tapi tuan-tuan baca dengan menganggap ia adalah sebahagian daripada wirid tu yang bermasalah. Saya bagi contoh. Ada seorang lelaki di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia ni nazar. Kalau Tuhan bagi dia satu benda, dia nazar, dia nak puasa, dia tak nak bercakap, nak duduk tengah panas. Tiba-tiba Tuhan bagi kat dia. Lepas tu dia pun puasa, dia tak bercakap, dia berdiri tengah panas. Sampai berpeluh-peluh. Saudi punya matahari kan, musim panas, macam tuan-tuan jugalah kat sini kan. Panas. Duduk tengah panas. Jadi sahabat duduk komo dia. Kesian kat dia. Nabi pun tengok. Apa salah tu? Ya Rasulullah. Dia nazar nak puasa. Tak nak bercakap. Dan nak berjemur tengah panas. Nabi kata apa? Nabi kata. Nabi tak kata kat dia. Oh tak apalah. Apa salah dia duduk tengah panas tu? Mamai je yang buat sunburn. Nabi tak kata. Nabi kata murhu falyatakallam wal yastadhil wal yutimma ambil dia suruh dia bercakap tenduhkan dia dalam masa yang sama sempurnakan puasa dia apa maksudnya salah ke tak bercakap tak bercakap tak salah bahkan dalam banyak hadis nabi kata jangan cakap melainkan yang baik kan nabi suruh banyak diam tapi diam ni dengan anggapan ia adalah ibadah problem benda ni nabi tak tunjuk jemur tengah panas tak salah tapi menganggap berjemur di tengah panas sebagai ibadah yang ni masalah tiga orang sahabat nabi datang jumpa nabi dia tengok tengok nabi tak ada jumpa dengan isteri nabi dia orang tanya macam mana ibadat nabi kat rumah bila isteri Nabi cerita dia orang rasa macam sikitnya amalan kita nak dibandingkan dengan amalan Nabi. Kita kena buat yang lebih lagi lah sebab Nabi ni kira Nabi lah. Seorang pun kata aku ni kalau boleh aku tak nak puas, aku tak nak buka tiap hari aku, nak puasa tiap hari. Ada seorang lagi kata aku ni tak mau tidur aku nak qiyam tiap hari. Ada yang kata aku tak mau kahwin, aku nak beribadat selama-lamanya. Tuan-tuan, kalau orang zaman orang macam ni hidup zaman ni. Agak-agak tuan-tuan nak panggil dia apa? Hari syurga. Hari-hari puasa. Ajak makan puasa. Ajak makan puasa. Eh kau ni memang hari syurga. Puasa saja. Tahu Nabi bila jumpa dia orang, Nabi kata kau ke yang yang kata seorang tak nak puasa, tak nak buka, puasa tiap hari. Yang ni pula kata tak nak tidur, nak kerja mula tiap hari. Yang ni pula tak nak kahwin, nak ibadat selama-lamanya. Nabi kata apa kat dia orang? Ada pun aku. Ada hari aku puasa, ada hari aku tak puasa. Ada hari aku tidur. Ada waktunya aku tidur, ada waktunya aku kiamulail lail dan aku juga kahwin. Siapa yang benci kepada sunnahku, maka bukan daripada kalanganku. Adakah salah puasa di setiap hari? Tak salah. Ha? Kalau ikut akal kita. Tapi Nabi kata tak betul, itu bukan sunnah. Jadi apa yang baik dengan tak baik ni bukan dengan akal kita, dengan sunnah, dengan hadis. Tu yang saya kata tu. Solat subuh 8 rakaat. Masuk neraka ke masuk syurga? Masih pun solat subuh 8 rakaat? Hoi. Sunnah amal pun lapan lagi. Lapan gerakan. Takkan solat subuh dua je. Kita beriman lebih pagi ni. Lapan lah. Imam, lapan rakaat please. <tuh> tak, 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 tak. Itu bida. Kalau dia berterusan melakukan perkara tu, dia akan dimasukkan ke dalam neraka Allah. Adakah orang solat dimasukkan dalam neraka? Ya bila mana dia salat tak mengikut cara Nabi dia beriman lebih dia sujud tiga kali orang satu rakaat sujud dua kali dia sujud tiga kali rukuk empat kali kan lepas rukuk bangun balik baca fatihah rukuk balik siapa ni iyalah semenjak beriman ni lain sikit rasa tak cukup rukuk sekali tak dalam neraka tempat dah Nabi tak larang kan dalam hadis dalam ibadat jangan tanya Nabi larang ke tak dalam ibadat tanya Nabi tunjuk ke tak Nabi tak tunjuk jangan buat Nabi tunjuk baru buat tu dalam ibadat ya apa pendapat ustaz jika kita lebih mengamalkan pembacaan Quran dia dia tulis short hand saya baca long hand ha, apa ni mengamalkan pembacaan Quran ui uh, saya tak boleh baca oh translation kot daripada Quran asal uh, dia kalau baca kadang-kadang orang yang tak faham bahasa Arab dia akan baca Quran yang translation kan Baca ayat yang Arab dulu Lepas tu baru baca translation Tak salah Dan Itu lebih baik daripada kita baca Quran Tapi kita tak faham apa Kerana Allah Ta'ala banyak mencela orang yang tidak mentadabur ayat-ayat Quran Afalai tadabaru nal Quran Kena tadabur ayat-ayat Quran Dan para sahabat Nabi tidak akan pergi kepada ayat berikutnya Melainkan mereka faham ayat yang mereka baca Satu ayat faham baru mereka pergi kepada yang berikutnya Menunjukkan mereka tadabur So kita paling tidak bila kita nak baca uh, tadarus Quran bulan Ramadan tu bila kita tadarus kan satu malam tu tadarus satu juzuk habis. So paling tidak ambil lah lima ayat ke sepuluh ayat untuk kita tadabbur maknanya. Jadilah. Ha? Ha, uh, jadilah kerana Quran merupakan surat cinta Allah kepada makhluknya. Dalam pelajaran hadis di manakah status bidah? Ada yang menyatakan bidah hasanah dan sebagainya. Bidaah ni bukan hadis. Bukan penilaian hadis. Bidaah ni amalan yang tidak ada sumber daripada hadis. Ada bidaah. Ada bidaah yang uh, dianggap sebagai bidaah makruh. Ada bidaah yang dipanggil sebagai bidaah yang haram. Tuan-tuan. Uh, Orang-orang Syiah juga bidaah ahli bidah kerana dia buat benda dalam akidah yang tak ada asal dalam syarak so kalau nasib baik orang syiah pun tak tahu alasan orang Melayu kita apa salahnya nabi tak larang pun kalau dia orang guna maka dia orang uh, syiah pun akan guna benda yang sama apa salahnya nabi tak larang pun suka kita lah nak percaya benda tu kan jadi bidah ni benda yang nabi tak tunjuk nabi tak sebut nabi tak buat dalam bab akidah dan ibadah dalam bab dunia tak apa bidah dalam bab dunia bidah tapi bina'ah hasanah. Dalam bab ibadat, tak boleh. Mesti tunjuk, mesti ada petunjuk daripada Nabi. Uh, orang semayang, 100 rakaat malam nisbu syakban. Apa hukum? Dia malam nisbu syakban, dia, dia semayang, kia mulai, rakaat. Apa hukum? Imam Nawawi kata, bina'ah buruk dan mungkar. Imam Nawawi, mazhab syafi'i. Ha. Yeah. Pasal apa? Sebab malam tu tidak tidak ada amalan yang khusus pun. Setiap orang beramal lah seperti mana yang dia mampu. Menetapkan seratus sebagai sunnah perlukan kepada dalil sedangkan hadisnya palsu. Maka Imam Nawawi kata bidah mungkar dan buruk. Habis masa dah? Oh soalan lagi? Email-email <coughs> Email-email Ustaz yang pakar dalam hadis yang boleh dijadikan reference. Boleh share ke? Boleh tengok saya punya page Facebook Dr. Uh, Rozaimi, Dr. Muhammad Rozaimi Ramli, LE. Ramli. Bukan Ramli, mana Ramla. Tapi ayah saya Ramli, bukan Ramla. Nah, tapi dia je macam tu saya pun tak tahu kan. Ah uh, tuan boleh inbox di Facebook tu nanti saya akan tengok dan kalau ni saya berkemampuan saya akan saya akan jawab. Dan tuan-tuan juga boleh semak dalam www.semakhadis.com. semakhadis.com yang mana ini dalam bahasa Melayu. Kami saya dan beberapa orang sahabat berusaha untuk buat benda ni dan sebenarnya saya hanya penasihat saja sahabat-sahabat yang buat benda tu. semakhadis.com. Dan juga tuan-tuan boleh rujuk juga dalam Islam Islam QA Islam QA uh, Dia ni adalah ada bahasa Inggeris Islam QA adalah bahasa Inggeris, dalam bahasa Arab, dalam bahasa Spain So bahasa Inggeris, kalau yang tak boleh bahasa Arab tu boleh semak dalam bahasa Inggeris Boleh check ke saya had hadis dalam Islam QA Dan juga dalam Islam Web Islam Web, so empat Laman web ni yang terbaik Boleh ustaz terangkan cara terbaik untuk kita meraihkan datang jemputan tahlil luar arwah Yasin Talqin. Tuan-tuan, Talqin sebelum selepas mengkuburkan mayat yang orang Melayu buat tu mazhab Syafi'i. Hadisnya ta'if Tapi kalau dia berpegang dengan mazhab Syafi'i kita tak bantah. Kerana itu mazhab. Tapi kalau pilihan saya saya tak talqin. Dan saya pesan kepada isteri saya kata kalau saya mati bagi tahu pada orang yang akan uruskan jenazah saya saya tak mau talqin yang macam mazhab Syafi'i pakai kerana hadisnya taif kita nak pakai dalam uh, yang yang mazhab lain punya uh, iaitu hanya berdiri di kubur is'aluli akhikum uttsabit fa innahu al'an yus'al doa dalam hadis Nabi kata lepas Nabi menguburkan mayat Nabi kata mintaklah kepada Tuhan supaya kawan kamu ni diperteguhkan jiwa kerana sekarang dia ditanya kemudian berdoa Lepas tu balik. Adalah tazkirah sikit, tazkirah umum. Bukan untuk si mati, untuk semua yang ada atas kubur. Ada hadis. Tapi kalau ada orang buat talqin versi mazhab syafi'i, kita tak bantah lah. Itu mazhab syafi'i. Tapi hadisnya baif. Ada pun kenduri arwah, malam kematian yang ni memang ada hadis yang larang. Ia amalan jahiliyah, ia adalah ratapan. So macam mana kita nak buat? Buat macam saya buat. Saya bukan nak tunjuk saya bagus, tak. Tapi tuan-tuan, selagi mana kita tak bagi tahu ke orang pendirian kita, selagi itulah kita rasa susah hati. Jadi kalau kita dah bagi tahu ke orang ni pendirian kita, tolong hormat, maka orang akan orang akan faham. Contoh macam mana? Saya pergi satu kuliah Maghrib. Lepas tu pengurus itu bagi tahu ni ada orang ustaz nak jemput ustaz sebab dia ada mati pagi tadi ada keluarga dia mati dia nak jemput ustaz untuk baca doa dan uh, kena ui tahlil lah sikit. Saya kata minta maaf. Kenduri mayat saya tak pergi Itu pegangan yang saya pegang Itu apa yang saya belajar Itu apa yang saya yakin Kenduri arwah Makro dalam mazhab syafi'i Bida'ah dalam mazhab syafi'i Dan juga sebahagian ulama' yang lain mengatakan ia haram Tambahan pula kalau duit itu digunakan duit mayat Dan mayat ada anak yatim Kita makan harta mereka So kalau dia dengar benda tu Pengurusi tu dia dengar benda tu terbedik-bedik Kan uh, okay, Ustaz So saya macam mana <laughs> Saya kata Tuan Haji Saya tak tahu Tuan Haji terima jemputan Saya saya bagi tahu siap-siap Saya tak pergi Lepas pada tu dia faham Dia tak ada jemput saya lagi Ya yeah? Sunnahnya malam kematian ni jiran bagi makan. Kalau kita nak juga hadir, dia kata tak apalah meraihkan. Hadir, bawa makan. Bawa nasi ayam. Kira anak ni berapa orang? Oh, anak ni lima orang. Beli nasi ayam lima bungkus, eh? enam bungkus untuk mak sekali, untuk is isteri, isteri si mati. <coughs> ha, ni saya bawa nasi ayam. Dia kata, lah kami masak ni ha. Oh saya tak tahu pula masak ni sunnah yang saya belajar sunnah bawa makan untuk keluarga si mati. Tak apalah awak ambillah. Saya tak nak menyusahkan awak, saya balik dulu. Terima kasih banyak. Moga-moga Allah uh, memperbaiki kes, uh, memperbaiki kesedihan awak, mengampunkan si mati dan juga membesarkan pahala awak atas kesabaran disebabkan oleh kematian ni. Paling tidak kita bukan hanya mengamalkan sunnah, kita didik dia dengan benda yang sunnah. Betul? Tapi ada seorang ustaz ada seorang ustaz, saya jumpa dia, saya terkejut dengan alasan dia. Saya kata, ni hadis Nabi yang sahih. Nabi kata, isnauli Ali Jaafar ta'aman. Buat makanan untuk keluarga Jaafar bila Jaafar mati. Fa'innahum qadja'ahum ma Telah datang kepada mereka perkara yang menjadikan mereka sibuk dengan urusan mayat. Jadi jiran buat keluarga, buat makan untuk keluarga. Dia kata, tak bolehlah masyarakat Melayu buat macam tu. Kalau semua pakat nak bagi makan, membazir. Semua bagi makan pada keluarga si mati, membazir. Saya kata, La hawla wa quwata illa billah dia perolok-olokkan sunnah. Bukan tak boleh pakat. Bagi pada keluarga si mati ni makan. Hari pertama saya, more pun boleh buat. Boleh ambil turn more. Nak seribu daya, tak nak seribu dalih. Ada ustaz, kadang-kadang dia nak dia nak maintain status quo. Apa salah kita ubah kepada benda yang lebih baik, yang confirm sunnah? Yang kita kata kita syafi'i sangat. Ni syafi'i mana yang kita ikut lambab ni? Imam Mazhab Syafi'i tak bagi. Baca kitab-kitab pondok dia tak bagi. Kitab-kitab pondok lama pun dia tak bagi. Tak tahu daripada mana datang benda ni. Wallahu alam. Adakah kita tu yang Syekh Abdul Qadir Al-Mandili cakap kan? Apakah tanaman yang paling cepat berhasilnya manfaat kepada penanam? Bukan tanam pokok kerana tunggu lama. Tanam mayat. Siang tanam, malam boleh, sudah boleh makan. Tanam pokok kena tunggu lama kan? Bertahun baru boleh makan. Tanam banyak lah. Bagaimana majlis-majlis di atas? Dia tak jejaskan akidah. Majlis-majlis macam tu tak jejaskan akidah. Tetapi majlis-majlis macam tu kita menyalahi sunnah. Kita mengamalkan satu benda yang Nabi tak tunjuk. Tuan-tuan, masa Khadijah mati, Nabi buat tak tahlil untuk Khadijah? Tak buat. Masa Nabi wafat, siapa buat tahlil untuk Nabi? Masa wakam meninggal, lauk apa yang dimasak dalam kenuri tahlil dia? Wallahualam, tak ada. Kitab-kitab <tuh> mazhab pun tak bagi tahu. Ini kadang-kadang dalam masyarakat Melayu, bila kenuri tahlil, kena masak makanan yang mayat suka. Nanti dia nak balik makan. Siapa ajar benda ni? Agama mesti ambil daripada Nabi. Kalau baca dalam kitab mazhab Syiah Hanafi, lagi jelah dia kata. Dia kata makruh melakukan makan dan kenduri pada malam kematian kerana kenduri makan ini disyariatkan fi surur la fil huzun. Mak kenduri ni dilaksanakan pada waktu gembira bukan pada waktu sedih. Tapi kita terbalik. Hari di mana disuruh untuk sedih, kita buat kenduri besar-besaran seolah-olah macam gembira. Pesta hari disuruh untuk gembira kita sedih pula hari raya pergi kubur bukan hari lain tak boleh pergi tapi punyalah sedih Ui, kan pasah boleh pekah hari yang disuruh untuk gembira kita sedih hari yang disuruh untuk sedih kita buat pesta seolah-olah macam kita gembira kita banyak tukar benda benda yang disuruh untuk doa sendiri-sendiri doa sendiri-sendiri kita buat doa berjemaah Doa ni elok sendiri-sendiri Kita buat doa berjemaah Benda yang disuruh berjemaah Kita buat sendiri-sendiri Solat kat area na'ar Semua cari tiang Semua cari dinding Solat tepi Tak kira orang masuk Orang pun masuk belakang Belah kiri Tak kira lah Dia pun tunjuk Tak terima tum uh, tumpangan Kita ubah benda yang Islam suruh Heran kan? Dan saya pun macam Pelik lah orang Melayu ni Padahal benda boleh solat jemaah. Dia sebenarnya bukan takut solat jemaah tu. Dia takut lepas tu nak baca doa tu. Kan dia takut nak baca doa tu kan? Dia tak letih baca doa. Lepas tu nanti orang tunggu dia. Dia pun tengok pula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang pun tunggu. Dia pun nak mudah. Orang tu pun. Lepas ni tuan-tuan jadi imam Lepas ni tuan-tuan jadi imam Jadi imam macam biasa Solat macam biasa jadi imam Tak ada masalah Lepas tu tuan-tuan Zuhirik sendiri Lepas tu Terus bangun Kita tanya Doa tak ada Apa doa doa Solat pun tumpang orang <laughs> Doa lah sendiri-sendiri <laughs> <laughs> Hadis mutawatir minimum isnatnya berapa? Tidak ada, uh, tidak ada bilangan yang khusus. Paling kurang empat. Tapi ada yang empat tak sampai mutawatir. Ada yang empat telah mencapai mutawatir. Dia macam ni. Mutawatir ni bila mana ulama-ulama hadis sampai kepada satu tahap hadis ini banyak sangat riwayat sanatnya sehingga mustahil mereka berpakat untuk berdusta. Tapi yang penting lebih pada tiga, empat ke atas. Contoh. Tuan-tuan jalan dekat dewan ni, tuan-tuan jumpa satu orang. Sahabat. Bagaimana? Dia kata, eh, nak pergi beli ubat lah. Ada aksiden dekat apa ni lampu isyarat. Tuan-tuan dapat satu berita. Aksiden dekat lampu isyarat. Tuan-tuan pun tanya. Aksiden apa? Dia kata lori dengan motor. Oh, okey. Teruk ke? Teruk jugalah ni nak beli apa? Balut kejap sementara nak tunggu ambulans datang. Satu berita. Satu khabar. Okay. Jalan lagi Jalan-jalan lagi jumpa satu orang sahabat Yang tak kenal dengan sahabat pertama tadi Dia pun cerita yang sama Berita yang sama So dapat dua berita Dapat tiga, berita nombor tiga Pun sama juga Berita yang sama dia bawa Aksiden berlaku teruk Tapi orang yang tiga-tiga ni -tiga, tak kenal sama sendiri Orang keempat pun sama Bila sampai kepada orang keempat Tuan-tuan boleh kata apa? Khabar ini Benar-benar berlaku Walaupun tuan-tuan tak pernah tengok Walaupun kita tak pergi tengok, melihat dengan mata sendiri. Tapi kita kata, betul. Pasti betul. Pasal empat orang ni tak kenal sama sendiri, bawa berita yang sama. Kebarangkalian untuk mereka berpakat bohong, tak ada. Kerana masing-masing tak kenal sama-sama mereka. Okey? Tapi kalau tuan-tuan jalan, empat orang datang sama. Serentak empat orang datang. Empat-empat bawa cerita sama. Ada tak kebarangkalian untuk diorang pakat? Ada. Sebab tu dia tak letak syarat. Dia tak letak berapa kadar Kerana setiap hadis tu berbeza Yang penting empat dan ke atas Ada yang empat sampai kepada tahap mutawatir Ada yang tak sampai Kalau perawi tu daripada satu negeri Kalau empat tu berada di lain-lain negeri Tak kena antara satu sama lain Maka dia mutawatir Kalau daripada satu, semua daripada satu negeri Belum menjadi mutawatir Mutawatir ni yang pasti Yang pasti betul Dia tak macam ahad tadi Tentang wudu. <tuh> semalam Musta ada memberi penjelasan untuk suami dan isteri bagaimana pula dengan wanita lain terutama ketika mengerjakan umrah sama ha, pe pegang sentuh perempuan yang tidak mahram tidak membatalkan luduk tapi kalau sentuh perempuan yang bukan mahram dengan sengaja berdosa lah tapi tak batal luduk ha, isteri pun tak batal luduk perempuan lain pun tak batal luduk ya boleh sebab isteri kita pun bukan mahram kita Betul? Ke isteri tuan-tuan mahram tuan-tuan? Kalau isteri tuan-tuan mahram tuan-tuan, tuan-tuan kena cek balik tu. Nikah tak sah. Isteri bukan mahram. Cuma isteri telah halal dengan akad. Dalam fadilat amal, ada satu hadis yang berkenaan meninggalkan satu solat akan diseksa selama 80 tahun. 80 hari di neraka, adakah i... adakah ini hadis sahih? Tak pasti adakah hadis yang saya ingat as-amani na Tak tapi nanti saya, saya, saya cek balik nanti saya letak dekat uh, Facebook saya balik saya cek dalam kitab sebab kitab pun tak banyak kat sini kan nanti saya cek balik tapi hadis yang kata siapa tinggal solat subuh dapat balasan banyak ni siapa solat subuh tinggal balasan banyak ni ha, yang tu semua batil tidak sahih siapa yang tinggal tinggal solat maghrib dapat apa dapat uh, so, so uh, dapat dosa seolah-olah berzina dengan ibu dan ayah dia sendiri yang, itu semua batil palsu tidak ada hadis yang sahih uh, memberikan penditilan tentang dosa yang ditinggalkan kerana solat tertentu tak ada yang sahih yang ada Nabi SAW melarang kita tinggalkan solat bahkan dalam hadis Nabi kata man taraka as-salata muta'ammidan faqad kafar sesiapa yang tinggal solat dengan sengaja maka dia telah menjadi kufur tapi ulama bezalah kufur apa ada yang kata kufur amalan orang kafir tapi dia masih Islam. Amalan itu amalan orang kafir kerana yang meninggalkan solat ni orang kafir. Mazhab Hambali dia kata tinggal solat sengaja satu waktu kafir terus. Itu Hambali, tapi majoriti ulama dia kata tak. Selagi mana dia tahu solat tu wajib tapi dia malas, dia fasik, dia tak kafir. Pada zaman sekarang website nama yang boleh dijadikan rujukan. Ah ha, dah bagi tahu dah tadi. Di Malaysia sekarang ni bagaimana penerimaan masyarakat bila ada hadis-hadis yang telah digunakan pakai selama ni adalah hadis palsu. Alhamdulillah. masyarakat sudah mula buka mata. Dan masyarakat ramai yang bertanya saya. Kadang-kadang tak menang tangan nak jawab. Kadang -kadang tak menang tangan nak jawab. Maksudnya kesedaran tu dah ada. Yang degi sikit sebahagian ustaz saja. <laughs> dia bukan apa. Kadang-kadang ustaz ni dia rasa bebanan Sebelum ni dia pergi ceramah, tak study pun. Main apa yang diingat dia sebut je. Ya. Sekali muncul geng-geng hadis ni, semua ceramah nak nak disemak. Kan? Bila ceramah dah kena nak dah dah dah, disemak, maka dia rasa tak tak selesalah. Lepas ni nak pergi ceramah kena kena study dulu. Kan? Tuan-tuan bayang kalau ustaz yang penceramah bebas ni, memang bebas betul dia ceramah. Kan? Penceramah bebas ni, dia kadang-kadang subuh ada ceramah. Duha ceramah. Lepas asar ceramah. Zuhur pun ceramah. Lepas maghrib ceramah. Lepas isyak ceramah. Bila masa dia nak baca buku? Kita bayang macam mana dia nak baca buku? Tambah kalau dia selebriti. Bila dia selebriti, ceramah dia akan dirakam. Saya punya ceramah ni, ni rakam ni. Saya bukan suka nak rakam-rakam ni. Sebab kita tak boleh nak ulang. Nak, tak boleh nak ulang idea. Saya kira orang kata lah, benda sama je poriga lah. so orang selebriti dia kena maintain benda baru kan si adikah gitu tak suka pula bukan tak suka maksudnya letih jugalah bila bila dirakam ni sebenarnya letih sebab tu saya kurangkan saya punya kuliah daripada seminggu eh daripada setiap, -setiap hari ada kuliah saya kurangkan cuma 4 hari je ada kuliah 3 hari tu masa untuk saya membaca masa untuk saya semak dan kaji balik kita pun nak kena tambah ilmu kita Nak kena upgrade Benda kita dah bagi semua Bagi, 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 bagi Lepas tu kita nak bagi apa lagi dah Kita pun kehabisan Faqidu la yu'ti, kata orang Arab Benda yang orang yang tak ada apa-apa Dia tak boleh nak memberi Kan Maka Sebahagian ustaz-ustaz ni Kadang-kadang dia Bila dia dah jadi selebriti Ceramah dia orang rakam Letaklah YouTube Dia takkan ulang benda yang sama Nanti orang kata benda sama So dia ceramahlah benda yang Yang dia ingat Meripik-ripik Merapu-rapu Kita tengok geng hadis semak. Orang tanya, bukan kita saja nak semak pun orang tanya. So bila kita semak, ah ha, dia rasa tak dia terasa tak selesa. Bila dia rasa tak tak selesa, dia nak baca dia tak ada masa. Sebab apa? Sebab dia nak kurangkan kuliah dia tak boleh. Pasal apa tak boleh? Sebab dia dah berbelanja bergantung kepada bajet yang dia buat berdasarkan kuliah dia. Dia dah beli rumah, dah beli kereta. So kalau dia kurangkan akan miss. So dia nak membaca dah tak boleh dah. Apa dia buat? Ini bukan semua lah. Ada sebahagian. Apa dia buat? Tuan-tuan jangan ikut tuan-tuan. Wahabi tu. Tu je. Simple. Wahabi adalah satu term. Mudah. Untuk mengelakkan diri daripada perbincangan akademik. Orang bincang macam ni, macam ni, macam ni. Ulama' ni kata macam ni, ulama' ni kata macam ni. Tapi sampai ke orang Melayu. Ya, Wahabi. Pasal apa Wahabi? Tak kira orang Wahabi lah. Ya? Sesat lah Pasal apa kau sesat? Tak kira, Wahabi Senang cerita Nampak? Saya tak pernah belajar kat Saudi Saya tak pernah baca Saya tak pernah habis baca buku Muhammad bin Abdul Wahab Wahabi ni Muhammad bin Abdul Wahab lah Saya tak pernah baca buku Muhammad bin Abdul Wahab sampai habis Saya tak pernah mengaji di Saudi Saya pun tidak berminat dengan pemikiran Muhammad bin Abdul Wahab Tiba-tiba orang panggil saya Wahabi Kan pelik tu? secara zalim orang panggil. Bahkan saya sebut daripada awal, saya kata perkataan wahabi adalah perkataan yang zalim. Kerana kita ambil nama Tuhan, wahab, kita pergi letak pada orang yang kita benci. Kita gelarkan dia dengan nisbah nama Tuhan, wahab. Sedangkan wahab tu nama Tuhan yang bagus. Yalah, tapi dah buat macam mana kan? Ada ustaz yang suka sangat duk tuduh orang sana wahabi, orang sini wahabi doktor dan ilmuwan hadis yang sewaktu sering dilabel sebagai wahabi. Ha. <SILENGALAN> macam tak tahu je kan. Tuan-tuan, saya sebenarnya saya rasa lah dah ada kasyaf ni kan. Mohon pencerahan tentang wahabi, apakah mereka sesat? Tuan-tuan macam itulah. Wahabi adalah pengikut Muhammad bin Abdul Wahab. Maka dia gelar wahabi. Pengikut politik Muhammad bin Abdul Wahab, gerakan politik yang dibawa oleh Muhammad bin Abdul Wahab di Saudi Pengikut-pengikut ni dipanggil wahabi. Tapi di Malaysia, mana-mana orang yang menyalahi amalan Melayu akan dilabelkan sebagai wahabi. Sedangkan dia tak pernah kenal pun Muhammad bin Abdul Wahab. Adakah wahabi itu sesat? Tak. Wahabi itu tak sesat. Adakah penilaian dia dalam politik, gerakan dalam politik itu betul semuanya? Tak. Dia manusia. Adakah yang betul? Betul. Ada benda yang dia buat betul. Dulu dekat Mekah, sebelum zaman Muhammad bin Wahab, setiap mazhab Solat, beza-beza Mula-mula Hanafi solat dulu Habis Hanafi solat, masuk Maliki Lepas Maliki solat, masuk pula Syafi'i Lepas Syafi'i solat, masuk Alhamdulillah Hari ni kita solat dengan satu imam Semua mazhab berada di bawah satu imam Mana yang nikmat? Dah tentulah apa yang dibawa oleh Muhammad bin Wahab Sebab Nabi tak pernah pun solat beza-beza ni Sahabat pun tak pernah buat mazhab beza-beza ni Adalah benda bagus yang dia buat Dulu masa zaman sebelum dia ambil Saudi. Banyak kubur-kubur dibakir Dibuat kubah. Diambil tabaruk. Orang pergi duduk di kubur minta keramat-keramat daripada sahabat. Bila dia dia, dia muncul, dia robohkan bangunan-bangunan. Binaan-binaan yang dibuat di atas kubur. Hari ni tuan-tuan pergi tengok Bakir. Tak ada satu bangunan pun. Semua kembali ke masjid Nabi. Untuk berdoa kepada Allah menghadap kiblat itu yang afdal. Betul? Nikmat lah. Nikmat. Adakah semua pandangan Muhammad bin Wahab betul? Ada yang tak ada yang kita tak setuju. Contohnya macam dia tak jaga tempat-tempat sejarah yang yang ada nilai-nilai sejarahnya. contohnya, iyalah macam patutnya jagalah. Letaklah tanda sikit tapi mungkin dia rasa macam susah nak jaga. Lagi orang pergi pergi ambil berkat pula. Kita tengok kita pergi umrah kita tawaf. Orang suruh sentuh rukun Yamani. Dapat kat puak-puak Pakistan dengan negro ni, dia pergi cium rukun Yamani. Padahal cium Hajar Aswad. Nak jaga orang macam mana? So kita kena letak diri kita di tempat kerajaan Saudi. Sebab tu dia kadang-kadang dia rasa tempat-tempat ziarah -tempat ni yang macam orang boleh ambil berkat. Dia tak letak tanda. Melainkan hanya orang yang tahu saja. Contoh yang lain. Uh, tentang tuan pergi Jabar Rahmah. Bila pergi Padang Arafah, biasa akan pergi Jabal Rahmah kan? Panjatlah Jabal Rahmah. Dekat atas tu ada apa? Ada batu. Tuan-tuan tengok ada tulis nama? Tulis nama dengan pasangan. Pasal apa letak nama dengan pasangan di situ? Sebab dia kata inilah tempat pertemuan Adam dan Hawa. Tapi sebenarnya tidak sahih. Ia hanyalah Israeliat. Tak betul cerita tu. Maka, bidah dan khurafat ni terdedah di Saudi. Maka sebab tu geng-geng tu agak sedikit tegas bila tengok orang nak buat bidah hmm. tapi saya baru ni saya pergi umrah saya pergi juga Jabarahmah saya ajak semua naik lepas tu saya bagi tahu tidak ada apa apa kelebihan di sini ha hmm. yang tulis-tulis nama ni semua bida'ah geng-geng Pakistan ambil kain gosok dekat batu gosok-gosok dekat batu cium berkat ada yang salat di atas bukit tu tak ada apa faedah pun ini semua kejahilan yang melampau. Ha, tapi dekat masa kami nak turun tu ada satu tempat dia tulis tipu. Mungkin tahun lepas dia datang dia tulis nama dia dengan tunang dia tak lepas tu clash. Datang beli semula tipu. Okey, tuan-tuan, itulah saya nak kata golongan yang dilabel Wahabi di Malaysia dizalimi. Di dizalimi sedangkan mereka nak mencari hadis yang sahih, nak men mencari amalan yang sahih. Salah ke nak mencari amalan yang sahih daripada amalan Nabi? Tanya tu je. Orang kata yang ni, ustaz ni kata yang ni bidah hasanah. Ustaz ni kata yang yang lain tu sunnah. Kita yang cerdik nak buat bidah hasanah ke nak buat yang sunnah? Ustaz kata e malam kematian kalau kita bagi makan pada jiran sunnah ni confirm ada hadis kalau jiran e kalau jiran datang makan kat rumah Si mati yang ni ada ustaz kata bidah khasana. Tapi nabi tak tunjuk. Mana lagi orang yang cerdik ni nak buat yang mana? Dah dapat pahala. Dah tentulah dia buat yang sunnah. Kerana itu janji nabi. Okey? Sikit lagi. Satu lagi. Assalamualaikum ustaz, Assalamualaikum. Adakah doa Apa ni? Adakah doa dan Fatihah itu bidah? Ha dia doa kat masjid ni zaman kita dulu lah tuan-tuan bila doa je kan doa pula doa buka puasa Alhamdulillahi Rabbil Alamin kawan pun dah senyum dah boleh buka Al-Fatihah dia ada part tu punya betul yang ni tidak ada asal doa berjemaah tu pun tak ada asal saya nak bagi tahu pada tuan-tuan Nabi SAW memang ada sebut dalam hadis As-sa'im inda fitrihi da'watun laturat Orang yang berpuasa ketika mana dia nak berbuka Dia ada doa yang tidak ditolak doanya Hadis ni dipertikaikan tapi boleh diamalkan dalam fadhal dan amal Tapi doa panjang-panjang adalah sebelum daripada berbuka puasa Bukan bila dah azan baru nak doa Sebelum buka puasa kita doa lah doa panjang Tapi jangan berjemaah lah kita doa sendirilah sebab kita punya hajat Beza dengan orang lain punya hajat Ni dah Bila azan Baru dia nak baca doa Panjang orang dah tengok Ayam golek pun dah Golek-golek -golek dia tengok kan Panjang pula tu doa tu Alhamdulillah Rabbil Alamin Dia pun nak cekau dah ayam tu Al-Fatihah Dia kata imam ni bila nak mati ni Ganti imam lain Nyusahkan aku je Doa lah sebelum memberi sebelum orang orang azan. Lepas tu kita relax. Azan, bismillah, makan tamar, minum air, lepas tu makan apa nak makan. Ha? Huh? Dan sunnahnya bila kita nak buka puasa ni, kita bila makanan dah tersedia, dah terhidang, makan dulu, jangan salat dulu. Kerana salat tidak khusyuk bila makan dah terhidang. Tambah pula kita puasa kan? Okey tuan-tuan, makan tamar dulu, padahal dia letak ayam semua kan? Ikan bakar, Makan tamar dulu, tamar dulu, tamar dulu, tamar dulu Dia pun ambil lah tamar dalam keadaan protes Pergi solat pun Pergi solat pun dalam keadaan tak apa, -apa nak semangat Imam baca fatihah Imam baca surah pun dia tak ingat lah Dia tak fikir, bagus tu ikan tadi dia bakar Nampak kuning je elok je ikan tu So tak, tak sunnah Sunnahnya makan dulu Ibn Umar masa dia buka puasa Orang dah solat dah, dia habiskan dulu makanan dia. Kerana dia tahu, solat tidak akan khusyuk dalam keadaan makanan telah terhidang. <Gül Midwesternya> Kalau nak nak makan lepas solat, keluarkan tamar je dulu. Keluarkan yang mana yang nak makan dulu. Kuih, tamar. Lepas tu lepas solat, baru keluar yang lain. Supaya orang tak nampak lauk tu. Uh, tidak ada yang lebih menyeksakan daripada lauk yang telah terhidang tapi tak boleh dimakan. <laughs> <SIL expanded> Wallahu ta'ala alam. Terima kasih banyak tuan-tuan. Minta maaf saya ambil masa yang lama, uh, saya ambil kesempatan ini untuk saya ucapkan terima kasih kepada uh, terutamanya Abang Nazli selaku tuan rumah. Walaupun uh, kami datang dalam keadaan uh, bertiga, family, saya pun tak berapa sihat. Alhamdulillah layanan yang sangat baik, tuan-tuan juga layanan yang sangat baik dan makanan juga sangat baik. Kan? Jadi saya minta daripada tuan-tuan, uh, mohon daripada tuan-tuan supaya doakan saya terus uh, berusaha terus berjuang mem memartabatkan ilmu hadis dalam di, di negara kita dan dalam masyarakat kita. Dan saya doakan tuan-tuan agama maju jaya, teruskan pengkajian ilmu, teruskan pengkajian ilmu, teruskan mencari yang benar dan yang sahih. Ah uh, wallahu subhanahu wa taala alam. Kalau jumpa saya di Kuala Lumpur, tuan-tuan tegur-tegurlah. Ah uh, saya ada di Kuala Lumpur, saya banyak berkuliah di Kuala Lumpur. Nak jumpa saya cari kuliah-kuliah saya. Saya ada. Marhain saja. Uh, tak payah nak buat appointment. Kan. الله سبحانه وتعالى أعلم الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مليء <متصفيق> موسى.